Hello? Tes. Cubaan 1, 2, 3.
Okay, a very good morning dan salam sejahtera kepada ahli-ahli panel yang saya hormati serta peserta-peserta Kolokium Penyelidikan 2021 yang dianjurkan oleh Intan. Saya Paramanathan Sandran dari Intan, Kluster Pengajian Ekonomi dan Kewangan Awam, dan hari ini merupakan hari kedua Kolokium kita. Dan tema pembentangan bagi sesi pagi ini adalah berkaitan dengan teknologi maklumat dan komunikasi. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, semalam kita telah mendengar dan telah berkongsi, pihak-pihak pembentang telah berkongsi kajian mereka berkaitan dengan tema sains dan kelestarian alam sekitar, sains sosial dan pembangunan kemanusiaan dan sains sosial dan pembangunan kemanusiaan. Bidang teknologi maklumat dan komunikasi ini merupakan sesuatu yang amat penting dan kritikal, terutamanya dalam beberapa dekad yang lalu, dan kita sebagai penjawat awam, we need to equip ourselves with the latest technology knowledge and skills with the advancement of technology, supaya sebagai penjawat awam kita boleh menggunakan kemudahan teknologi ini untuk menyampaikan perkhidmatan kita kepada pengguna secara dengan pantas, menyeluruh dan akan dapat menjimatkan kos. Pandemik COVID-19 juga telah memberikan pengajaran dan membuktikan betapa pentingnya teknologi maklumat dan komunikasi, di mana perkara seperti bekerja di rumah, PDR, dan pengajaran dan pembelajaran di rumah, PDPR, telah menjadi the new and the future norm. Selain daripada itu, teknologi maklumat dan komunikasi ini merupakan sebuah elemen penting, IR 4.0. So we have to embark ourselves into this advancement of technology and communication to be in line with the growth of the nation and bring Malaysia towards the next level. Baiklah, hari ini kita bertuah untuk mendengar mengenai kajian yang dijalankan oleh 5 penyelidik di dalam tema teknologi maklumat dan komunikasi, iaitu di kanan saya Dr. Cecilia Adrian, di kiri saya Puan Nur Uriyatul Huda binti Abdullah Sani, diikuti oleh Encik, yang berbahagia Datuk Dr. Muhammad Sadir bin Muhammad Amin sebelah Dr. Cecilia, dan diikuti oleh Encik Zulkifli bin Tukiman sebelah Puan Nurul, dan the last one but not least Encik Muhammad Izzat Latif. Baiklah, tanpa melengahkan masa, saya ingin mempersilakan Dr. Cecilia Adrian yang kini bertugas di bahagian pengurusan maklumat Kementerian Kesihatan Malaysia untuk membuat pembentangan beliau yang bertajuk Factors Affecting Successful Big Data Analytics Implementation in Public Sector of Malaysia. Dipersilakan. Good day, everyone. My name is Cecilia Adrian. I am from the Ministry of Health Malaysia. Today, I will be presenting my research about factors affecting successful big data analytics implementation in public sector of Malaysia. In my presentation, there are 8 outlines as shown in the slides. As an introduction, the advance of information in digital format has created vast opportunities, advantages, and potential value discovery to the organization. BDA implementation or big data analytics contributes to the long-term strategic planning to support business growth and value creations, which can enhance the organizational performance. As the applications of big data analytics have been successfully implemented across industrial organizations, public sector also seek the implementations of the big data to effectively improve the service delivery. This study defines BDA implementation as exploring hidden informations using specific analytical techniques for the benefits of decision making, which influenced by resources and capabilities. The problem statement: the successful rate by the government's organizations has been growing very slow. These implementations of big data actually is not merely technical issue, but is linked to the people and organizational resources issue.
Big data implementation success has evolved, and the contributing factors are still under discussion. Prior studies were grouped with specific themes, did not measure the overall relationships between factors affecting the successful of BDA implementations. The current practical big data model have been largely based on the experienced income-based company. Hence, a specific BDA implementation models focusing on government organizations is essential to establish the solutions for this theoretical breach. The research objective includes the first one, the investigations of factors affecting successful BDA implementation in the Malaysian public sector. The second is to propose and evaluate a new approach of BDA implementation models for the Malaysian public sector. The last objective is to validate the implementation models using a prototype tools. The research methodologies for these studies is divided into 6 parts as shown in the slides. From the literature review, I have identified 4 related theoretical models in the big data studies, which are resource-based view theory, information system success model, technology, organizational environment framework or TOE, and grounded theory. In these studies, the big data implementation models was developed using 2 underpinning theories, which are resource-based view and IS success model. This study explored the effects of the organizational, talents, and technology resources as factors affecting the success of big data analytics implementations, which include big data strategy, big resource commitment, analytics culture, top management support, analytics skills, managerial skills, data infrastructure, as well as information processing and information quality. Relate to the operational definitions for each factors, as mentioned before. The findings of these studies from the actual studies, data was collected from the various departments and units with multi-role respondents who participated in the first and second phases of the Malaysian public sector big data analytic pilot studies. There were 195 questionnaires distributed, and 140 of them have been completed and analyzed. The respondents were from Klang Valley and Putrajaya, which are 55% female respondents and 45% male respondents. The big data respondents, their roles include IT staffs, data users, subject matter expert, data scientists, data managers, and other business roles. Meanwhile, for their experience in BDA implementations, 53% of them had last 3 years experience in BDA implementation, while 39% of big data practitioners had 3 to 6 years experience in BDA implementation. 8% of the respondents had more than 6% experience in BDA implementations. The findings of the assessments of the such structural models is shown in the diagram, which describe 8 out of 11 hypotheses are significant. The remaining 3 were not supported, which include H6, H2, and H7. Hypothesis 6 tested the relationship between analytic skills and BDA implementation. The finding might be due to the fact that the analytic skills of the big data team in the government agency are still at the infancy stage. Meanwhile, the result of the hypothesis 2 explain the relationship between resource commitment and the BDA implementations. These situations happen when the central agency has provided big data training infrastructures through outsourcings through the BDA pilot project. Therefore, no investments for resources from the agency. And the last hypothesis is H7. The result shows that the BDA implementations is insignificantly affected by managerial skills,
Big data managers are not aware with the impact of managerial skills because the managers from the vendor sites are assisting them in the big data implementation projects. For the moderator analysis, the first diagram shows the direct link from analytics culture and BDA implementation was positive and significant. However, the interactions link between the analytics culture and the top management support towards the BDA implementations was negative but significant. The second diagram shows the moderation effects of top management support on the relationship between analytics culture and BDA implementations is stronger for low top management support as compared to high top management support towards the effective BDA implementation. This finding suggested that the top management support plays a crucial enabling role in aiding to increase the impact of analytic cultures and improving the organization's BDA implementations. The purpose of the prototype development is to evaluate and validate the structural model practically. Diagram number 1 shows the big data analytics implementations models. The prototype adopted the analytical hierarchical process or AHP method in the evaluation processes, which shown in diagram 2, implementation framework for the validations by expert. The validations was conducted by 2 big data experts from industry and 1 academic expert from public university. The outcome of expert reviews indicated that the usefulness of BDA implementation model for better decision making. The limitation of this research, the first one, multi-role respondent. Data based on a multi-role respondent, which the answer is from their own insight and interpretations, which some of them have less experience in big data implementation. The second limitation is the small samples. Data is collected from the central agency respondents. It's a small penetration rates against populations. The last one is the single source, which data is collected from the single source, which may extend potential bias in these studies. The importance of this research is the big data users able to know the prerequisite factors since the implementations of BDA involves a high level of risk and investment to the organizations. And the BDA user also able to understand the strength and shortcomings of BDA affecting models, which enhance the ability of the organizations to plan and develop the BDA strategy in the future. The research implications. Through these studies, it will provide insight and guidelines to management in maximizing the BDA value for the effective decision making. And also by having the BDA implementation model, it can be used to prioritizing actions, reveal the criticality, needs, and its worth in investment of time and money. The third research implications is to enable organizations to determine the lack of BDA resources. And the last one is to determine the possibility of improvements of the current practices to make it more effective for decision making and relevant to the organization's requirement. As a conclusion, this study proposes a big data analytic implementation models and examines the factor affecting the success of BDA implementation. By identifying the moderating effect, the current study provides deeper understanding of the interaction between analytics culture and top management supports towards the BDA implementation. Top management support plays a critical role in driving the success of BDA implementation. Lastly, this study has developed the prototype based on the factors from the research model, and finally validated the usability of the prototype in practice. With that, I end my presentation. Thank you. Thank you, Dr. Cecilia, for your presentation. Indeed, it's a very insightful research you have done about big data, and it's a current trend that we have been hearing about
big data throughout our media, reportings and all that. I just want to know, in terms of the usage of big data for Malaysia, can you please enlighten us on the usage of this big data for Malaysia? Okay, thank you, Dr. Moderator. Okay, selamat pagi dan salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan. Merujuk kepada soalan Tuan Moderator, usage dekat Malaysia ni untuk makluman, bagi industrial, yes, big data ni telah meluas dan banyak telah digunakan oleh industri player yang contohnya macam insurance company, contoh macam Shopee, GrabFood, diorang analyze data yang bila kita beli barang, dia akan analyze pattern kita dan dia akan propose kita. Dia akan predict kita punya trend of buying attitude. Okay, untuk government ni dia punya konsep big data ni lain. Usage kita kena big data digunakan untuk decision making, untuk membantu membuat keputusan. Di mana contohnya macam di Kementerian Kesihatan, kita menggunakan fasiliti big data ni untuk daripada maklumat-maklumat contoh COVID yang berlaku sekarang ni, maklumat ni adalah untuk membantu decision maker membuat keputusan di mana hospital-hospital memerlukan beberapa medical equipment. Jadi di situ bila trend menunjukkan kes COVID meningkat di sesuatu kawasan, decision maker akan membuat keputusan untuk menghantar bekalan-bekalan medical tersebut. Jadi itulah sekarang ni kita ke arah untuk penggunaan big data tu amat meluaslah di kalangan penjawat awam dan juga industri. Okay, thank you, Dr. Cecilia. Kita selalu baca di akhbar dan media mengenai big data ni. Now ni we have insightful story on the usage in Malaysia particularly. Okay, Doctor, I would like to also inquire from you. Mesti kajian ni sangat mencabar, challenging untuk dilaksanakan di Malaysia. I don't know, probably in other places also, it is a difficult task to do this kind of a research. Boleh tak Doktor terangkan apakah cabaran-cabaran yang Doktor hadapi ketika membuat kajian ini, terutamanya cabaran daripada top management, daripada agensi-agensi, sama ada top management ni well aware tak mengenai big data and the usage of it, the support and so-called other knowledge about it. Okay. Okay, terima kasih Tuan Moderator. Okay, untuk kajian ni memang mencabar sebab pelaksanaan big data di sektor awam masih lagi pada tahap yang kiranya baru pilot project lah, dikatakan pilot project. Hanya pada agensi yang memang menggunakan data sepenuhnya, yang tu bukan lagi infancy stage. Tapi kebanyakan agensi di kerajaan dia lebih kepada infancy stage, tapi dia dah nampak peluang-peluang. Peluang contoh macam Narim. Dia menggunakan data selama 100 tahun untuk dia buat forecast berlakunya banjir. Pada tahun akan datang ni akan berlaku banjir. Dan contoh forecast yang telah dibuat pada ketika Pulau Pinang dilanda banjir. Dia telah memberi maklumat yang tepat kepada Narim. Dan data-data ni dikutip bukan daripada Narim, data ni dikutip daripada Jabatan Pengharian Saliran. Jadi untuk melaksanakan big data di sektor awam, kita kena bekerjasama dengan agensi lain untuk merealisasikan big data. Sebab big data ni dia ada 3 konsep yang kita kena faham daripada definisi big data. Big data bukan setakat big, bukan kita tengok volume, kita tengok veracity. Veracity ni maksudnya data tu structured ke unstructured. Unstructured will come from the daripada data contoh pendapat orang awam daripada Facebook, tu unstructured data. Dan definisi yang ketiga, volume, lupa dah volume, verifikasi dan maaf ya, yang tu saya terlupa yang 3. Okey, dari segi definisi dia kita kena fahamlah big data ni. Dan big data ni dia
bergerak pantas. Kiranya data tu banyak dan dia akan membantu untuk decision making, membuat keputusan lebih baiklah. Dari segi top management di Malaysia, khususnya di sektor awam, mereka telah aware dan menggunakan data-data yang ada untuk membuat keputusan. Itulah. Terima kasih. Thank you, Dr. I just want to, baru saya faham that bila kita surf internet, Facebook, Shopee, Lazada, if I may understand it correctly, that means maklumat yang kita surf tu akan digunakan oleh pengguna-pengguna big data, and then dia akan propose pada kita the next round bila kita masuk. Okay. Okay. Now, the next thing I want to ask you, maybe the last one for you, Doctor. Sorry. Thank you. Is regarding the security and safety of the data. Because lately, semalam ke day before yesterday, ada dalam media massa mengatakan bahawa data-data daripada MySejahtera tidak selamat dan mungkin telah digodam atau digunakan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. So how do we overcome this kind of a problem, Doctor? If you would have come through while doing this research, if you can share with us. Okay. Dari segi data MySejahtera, sekarang data MySejahtera tu seperti mana yang semua guna adalah untuk kita check in, check out dan mendapatkan maklumat vaksinasi. Dan data-data ni sebenarnya memang sensitif lah. Kalau jatuh pada tangan orang yang tidak sepatutnya perolehi data tersebut. Jadi antara ciri-ciri keselamatan yang boleh dilaksanakan dalam memastikan data daripada MySejahtera ni terkawal, dia kena ada contoh firewall di peringkat rangkaian. Lepas tu dari segi sistem tersebut, application tersebut perlulah mempunyai kiranya hanya authenticate user sahaja yang dibenarkan menggunakan nombor. Contoh kita MySejahtera ni kita tak boleh share maklumat kita kepada orang lain. Perkara kedua lagi, nombor telefon yang ada tu kalau untuk security lagi ada baiknya sistem MySejahtera tu dia akan ada integration daripada JPN. Jadi maklumat tu kini IC, contoh nama saya memang link kepada IC saya. Jadi that is one of the criteria lah yang dia kena pastikan untuk memastikan keselamatan data MySejahtera. Okay. Okay, thank you, Doctor. Thank you, Doctor, for the insightful pembentangan yang dibuat oleh Doktor sebentar tadi. Banyak perkara yang telah saya sendiri belajar daripada big data analytics ni. Satu lagi nak tambah, yang betul. tadi saya sentuh pasal velocity, big data definition yang yang mana top management kena faham, dia ada 3 perkara iaitu volume, maksudnya data tu besar dan kita kena integrate dengan agensi luar. Dan yang ketiga veracity, yang tu kira yang saya dah terangkan, structure dan unstructure. Yang ketiga adalah dari segi velocity. Velocity maksudnya data yang kita collect tu adalah real time. Dan kita boleh guna tu sebagai big data inisiatif di dalam agensi. Alright. Okay. Thank you very much, Doctor. Okay. Terima kasih Dr. Cecilia for your presentation. Okay, seterusnya saya ingin mempersilakan Puan Nur Huriatul Huda binti Abdul Hassani dari Seksyen Analitik Data Raya Jabatan Perangkaan Malaysia untuk meneruskan pembentangan beliau yang bertajuk Analysis of the Mobile Phone Prices in Malaysia Using Web Scrape Data. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh and a very good day. I am Nur Huriatul Huda Abdullah Hassani from Department of Statistics Malaysia. Today I would like to share with you my studies on the analysis of the mobile phone prices in Malaysia using web scrape data. Today's presentation will cover the following 4 outlines. And as you know that today's world revolves around data and information, which the amount of data that has been generated is so big and requires good data management to utilize the value of data. 2.5 quintillion bytes of data produced every day, which 90% of data is unstructured, and the largest source of data is online. United Nations Working Group on Big Data, which established in 2014, has explored the utilization of new information sources and the technology advancement for the official statistics, which the concern mainly for data collection on online prices.
NSO, which is National Statistical Officers around the world, such as UK, US, Italy, Netherlands, Japan, as well as our country, Malaysia, have started to consider the use of online prices in official consumer price index, CPI. Department of Statistics Malaysia, under its first initiative of Stats BDA, Big Data Analytics, in 2017, has developed price intelligence as an alternative and complement approach for the data collection method. The goods and services covered in the price basket are broadly classified as being guided by the United Nations Classification and Individual Consumption According to the Purpose, or we call it KOICOP, in these 12 groups. And this study focused on data management and data analysis with 3 objectives: to identify and compare the prices of the selected item and its pattern from different online sources. Number 2, to compare between online and physical outlet. And number 3, to identify the factor that give influence to the prices. Okay, in terms of methodology, we covered the 4 steps of methodology as follows. For data sources, we are using data from Stats BDA. Initially, we cover 4 websites with 176,000 price quotation, where we have 2,800 unique items with 5.2 million data, where manual data price collection, physical outlet, we cover from January to February 2018. Types of data that we use here is semi-structured data, and tools that we are using here is web scraping using Python Selenium. Then the data preparation, we are using Python and using R for analysis. For data preparation, we need these 4 steps as follows: cleansing, partitioning, formatting, and profiling the data. Okay, for cleaning data, we remove the outlier and illogical content and irrelevant attribute, because as you know that if we scrap data from online, you will scrap everything despite of any symbols, any quality of data that we have. After we clean the data, on the partitioning, the long text description need to be partitioned or split before the product can be categorized into proper category. And next, the data types function is used to identify the data format, which can be changed and used for further analysis. In the 4th step, the data is profiled according to the product and item specification. For example, in this study, we use brand, model, size, delivery method, warranty, and etc. This is important to review and finalize the item category after the data profiling, because it can happen that there is a misclassification of the item as it has the same keyword when the code is run. For example, when we run for the brand of Samsung, the intention is to find the phone, but sometimes you can find that the phone case, keypad, the accessories part also falls under the phone, whereby it's supposed to be falls under the types of accessories. After initial cleaning process, the following results are obtained, which from the first website, we have a unique 2,800 unique item category. Website B, we have 9 unique item. Website C, 49 unique item. And website D, 10 unique item, which the list of category of item as displayed. 5 criteria why we use phone for this study, because number 1, of course, the item contained in the CPI basket. And number 2, the item found in at least from 2 different websites. The availability of the item by date and days, meaning that we have less missing days. And the popularity of the most purchased item online and the relevant issue to the country. And the last but not least, item that can be replicate the data acquisition and preparation process against other item categories, meaning that after phones, we can replicate this methodology to other items such as other devices, tab, television, laptops, and whatnot. 3 analyses were conducted in this project to identify the price pattern, which K-mean clustering, t-test, and regression. Why we use K-mean clustering? Because
The K-mean clustering algorithm is used to find groups which have not been explicitly labeled in the data. As you know, when you scrape the data from the web, you have long text as shown before. So using clustering method, you can identify which group the item should fall into. K-mean clustering was carried out to get a rough idea of the mobile phone groups that is in the market based on 3 variables, which is price, specification, and brand. From government's perspective, for example, under the 11 Malaysia plan on the 6th pillar, digital nation aims to reduce the digital gap among the urban, rural, old and young people, as well as various income group. Besides focusing on providing good internet access and affordable price, we also should take into account the ability to have affordable and suitable specific Therefore, we can get an initial overview of the phone and the specification of what is available and affordable in the market. Using the independent t-test is for the purpose to understand if there is a price difference. If there exists a differences price from the online as compared to physical outlet. While regression analysis is used to understand the factor that give influence to the phone price. Below results are obtained from the website A and B, which average phone price from physical outlet data collection for the month and January and February 2018 are as below. For mobile phones sold by date from website A on the above diagram, as compared to the below one, you can see that the phone price from website A is quite volatile, where the website B is quite stable. And a number of phone sellers from website A, there are 240 unique sellers for the phone from website A, while for website B is the single seller, means that we already know that website B actually the main business is to sell phone. Phone price can be grouped using K-mean clustering, which from after we conduct the analysis from website A and when website B, both price can be clustered into 8 groups. Cluster group of the both websites are divided into 3. There is a 8 cluster for brand versus price distribution, 8 cluster for storage and price distribution, and third, the 8 cluster for memory and price distribution for both website A and website B. The top ranking of mobile phones has been selected and matched with the physical outlet price data collection. As you can see just now that there is a lots of brand that can be found via online. But for the purpose of the comparison, we choose only brand that also been collected through physical outlet data collection. Okay, so for this study, we choose 6 brands, which are Apple, Huawei, Oppo, Samsung, Sony, and Xiaomi. In today's presentation, I will only share the findings for the one phone brand only, which is Apple. As you can see, price distribution for Apple models from website A and B, the range is quite huge. 8 Apple models from website A and 5 Apple models from website B. The price range are different between website A and B. You can find as low as 1,000 ringgit for Apple from website A because website A, they sell a used and refurbished set of iPhone. This is price distribution based on seller name from website A. The next on the t-test analysis, as you can show in the screen, all the p-value are lower than significant level of 5%. So we can conclude that all the 6 brands from website A and B are significantly different. For the hypothesis 3, to compare the online price as well as physical price, based on the finding, the price from the physical outlet is different compared to both websites. Which the online price we can see in this study are higher as compared to the physical outlet average price. And this is only
for these three specific model at the mentioned time. Throughout the regression analysis to identify which variables have impact on the prices, based on the analysis, storage and molder significantly give influence to the phone price. However, this is not the best regression model that we can use because the factors are not fully taken into account, such as the factor of multicollinearity, autocorrelation, and etc. So further analysis should be carried out in the future to find the best model to fit phone pricing in Malaysia. Detailed product specification can also be enriched for better results. In conclusion, there exists price differences between website A and B, and there exists difference between average online price as compared to physical outlet. Surprisingly, online prices are higher as compared to the physical outlet, which the price difference are basically contributed by the brands and the specifications of the models. In the study, we have 5 limitations, which is this is the new area and initial project and in Department of Statistics, limited past research study on these initial topics. During that time, we have limited access to the data and we have to go through the data collection technique challenges, such as when there is a day that you can find that there is totally no price collection, and which is on another day you can find that the price collected is double up because of the technical issues such as the blocking from the website that we crawl due to time constraint. Also, this study should be able to be expanded to develop a dashboard which can help the government in monitoring the price and to come up with online CPI, which will give a good and strong benefit to the government. For further analysis, it can be conducted with better product specification through details data enrichment, which is analysis on price differences due to competition between seller are proposed to be done in the future, and better understanding of the influence factor of the price. It's not only brand, it's not only the phone size of memory, but we should take into consideration also the shipping costs, seller ratings, warranty, loyalty, membership, and etc., which can be also be obtained through more enrichment of data process. Extended the study by comparing the consumer price index for goods online and existing field methods. This study is a paving way for further consumer pricing study tasks in DOSM, which Big Data Analytic Teams is currently developing the dashboard related to the CPI. This will bring benefits to the government, which government will have the signal when there is an increase of the price. Hence, the appropriate solutions can be drawn in order to control the inflation in the country. With that, I end my presentation. Thank you. Thank you, Puan Nurul, for your presentation sebentar tadi. Okay, I am actually stunned with the numbers you have showed us. Pada saya pergi ke kedai, handphone dan ambil saja. I never know that you can do such an extensive research on the prices of phones. Okay, I'm sure the data bagi kajian ni adalah sangat luas sebab Malaysia is also known as a country with people having the most phones, if I'm not mistaken. I've read it somewhere, if I'm not mistaken. So how do you manage to overcome this big data and which changes every day? Because handphone kan dia tukar model every now and then with different brand, different spec and all that, like you have mentioned. How did you overcome this kind of problem on the changes that happen very frequently on your data? Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a very good morning to everyone. Thank you, Doctor, for the question. Okay. Yeah, of course, the data that we crawl every day that display on the shops online is most of them are updated every day. Okay,
and the volumes of data that we crawl every day is too huge. Okay, for example, during my study, it's about 44 million rows of data Wow. that we the product. Okay, the changes of the product brand, product size and specification actually is not a concern for the perspective of department, for a perspective of our analysis. But the biggest challenge in this study, in this task actually, is how to handle the big data itself, despite of any brand or anything, on how to manage the data. From the crawling itself, the challenges that we face in terms of the accessibility, the legislation from the website itself, whether the data will be available every day. Okay, for example, that today you may be able to get all the prices data. The whole week you're able to get the data, but for the next week, you're not sure yet whether you get the data, but because sometimes when the website identified that there is a crawling process behind it, they will put extra firewall. So the challenge is how to overcome that blocking area again. Okay, then once you have the data, each day you have about 44 million rows of data. What about the next days? So the challenge does on our side is to prepare in terms of infra and also in terms of software, so that it's capable to handle the data management itself. Yeah. Okay, thank you, Puan. It's a very interesting research you have done, and I really hope that the relevant authorities can use this, what is found and what has been concluded in this research in determining the prices of handphone. I think the ultimate goal here is to ensure that the device or the technology can reach every layer of society. That's why I think you would have taken this research because it's part of CPI and all that. Yes. As what Dr. Cecilia mentioned earlier about big data. So this is one of the usage of the big data which Puan Nurul has done her research. So that's why it's very important for us to make sure that we move with the technology, and Puan Nurul's research is to ensure that every layer of society is able to get the facility. So she has to do the research on the prices of the handphone. Thank you, Puan Nurul, for your insightful research. Thank you. Okay, kini tiba pula masanya untuk saya menjemput panelis kita yang ketiga, yang seterusnya, iaitu yang berbahagia Datuk Dr. Muhammad Sadeh bin Muhammad Amin, Timbalan Ketua Pengarah Operasi Agensi Anti Dadah Kebangsaan, Kementerian Dalam Negeri, untuk menyampaikan pembentangan kajian beliau yang bertajuk Factors that Influence Individual Utilization of the Internet Payment System. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada Intan Bukit Kiara yang telah menjemput saya, Muhammad Sadi bin Muhammad Amin, daripada Agensi Anti Dadah Kebangsaan, bagi membentangkan satu tajuk kajian faktor yang mempengaruhi penggunaan individu sistem pembayaran internet atau SPI di Malaysia. Skop persembahan saya pada kali ini adalah berkenaan dengan pengenalan kajian yang telah dijalankan, literasi kajian, rangka kerja, metodologi, analisis dan kesimpulan. Untuk mengetahui lebih lanjut bahawa sistem pembayaran internet adalah suatu platform yang wujud di dalam talian yang menghubungkan di antara pengguna dan juga bank, dan sistem ini disambungkan ataupun link melalui internet, dan ianya akan melalui suatu platform yang dipanggil sebagai payment gateway, dan inilah yang merupakan definisi kepada kajian yang dijalankan. Apa yang menjadi isu pada hari ini adalah penggunaan
internet di seluruh dunia meningkat dari masa ke semasa. Misalnya dilaporkan sebanyak 2.8 bilion dengan 25 bilion peranti yang ada sepanjang tahun 2014. Dan walau bagaimanapun kita lihat pengguna di Malaysia masih lagi di tahap yang lebih rendah, iaitu sebanyak 17.7 juta dengan 15.2 juta pelanggan telco, sebagaimana yang dilaporkan oleh Bank Negara Malaysia. Penggunaan internet ini telah disokong dengan penubuhan multimedia super koridor pada tahun 1996 dan Plan Induk Digital Malaysia 2014 yang bertujuan untuk beralih daripada sistem analog kepada digital. Masalahnya adalah kadar penggunaan pembayaran internet di Malaysia masih lagi rendah, khususnya di kalangan pengguna individu. Kita dapati bahawa transaksi bukan tunai di Malaysia hanya 13 transaksi bagi setiap penduduk. Sedangkan kita dapati di negara-negara maju penanda arasan mereka adalah melebihi 200 transaksi bagi setiap penduduk sebagaimana yang dilaporkan oleh KPG-MINI. Jadi ini merupakan suatu kerugian kepada negara dan sebab itulah kajian ini dijalankan untuk melihat apakah faktor-faktor yang mempengaruhi penerimaan pengguna individu di dalam sistem pembayaran internet. Objektif kajian ada 4 dan tujuan kajian ini adalah untuk mengenal pasti faktor-faktor yang merupakan pemboleh ubah tidak bersandar dan ianya akan juga melihat hubungan faktor-faktor ini dengan pemboleh ubah bersandar yang akan dijelaskan kemudian. Dan di dalam masa yang sama kita menambah lagi hubungan mediasi dan moderasi bagi melihat tingkah laku pengguna sistem. Dan hasil daripada hubungan ini, satu rangka kerja kajian akan dicadangkan. Dari segi kepentingan, kita melihat terdapat kepentingan dasar dan pelaksanaan dan diharap dengan kajian ini dapat memperbaiki pelaksanaan dasar, melihat faktor-faktor kritikal yang membawa kepada adaptasi sistem dan juga cadangan penyelesaian masalah pada masa akan datang. Begitu juga kajian ini memberikan impak kepada penggunaan sistem pembayaran internet individu dan juga di mana kita melihat pelbagai teori berkenaan dengan sistem maklumat yang telah dibuat kajian oleh para sarjana, tetapi melalui kajian ini kita akan membentuk kerangka kajian berdasarkan 4 teori asas penerimaan sistem dan juga berasaskan kepada bidang sosiologi bagi membina model baru di dalam kajian. Dari segi literasi, kajian ini setelah membuat penelitian kepada lebih daripada 400 artikel, jurnal, buku dan juga laporan-laporan, kajian ini telah membuat pengelasan, trend dan juga melihat teori-teori sistem maklumat, khususnya TAM, UTA, UT, IDT dan juga model of trust. Dan daripada teori-teori ini, kita membuat hipotesis bagi membentuk kerangka dan membina objektif kajian sebagaimana dinyatakan. Dari segi timeline ataupun carta perbatuan literasi yang telah dirujuk, saya telah melihat mulai daripada tahun 19 kepada studi yang dibuat, dan di sinilah kita memilih di mana variables yang sesuai ataupun pemboleh ubah yang sesuai untuk dimasukkan. Kajian ini telah membentuk 7 hipotesis dengan menjadikan pemboleh ubah jangkaan prestasi, jangkaan usaha, pengaruh sosial, pemudah cara pengguna dan kepercayaan mempunyai hubungan langsung dengan niat untuk menggunakan sistem pembayaran internet
dan daripada niat itu penggunaan sebenar telah dimasukkan di dalam kajian. Di samping itu ada satu pemboleh ubah mediasi iaitu persepsi risiko, dan reka bentuk kajian adalah secara kuantitatif. Justru keseluruhan ciri-ciri kuantitatif perlu dilaksanakan di dalam kajian ini sebagaimana yang dinyatakan di dalam paparan, daripada penyataan masalah sehinggalah pengumpulan data, ujian hipotesis dan seterusnya dapatan-dapatan yang akan dianalisis. Kaji selidik telah dikemukakan dan 318 telah dikembalikan, dan kajian ini dijalankan sepanjang bulan September dan Oktober 2016, dan ada 8 variables dengan konstruk yang telah dinyatakan, dan ini juga telah dibuktikan di dalam analisis yang telah kita laksanakan berdasarkan kepada kaedah-kaedah statistik yang digunakan di dalam kajian. Di antara yang perlu dinyatakan di sini adalah dari segi kebolehpercayaan dan kesahan tools ataupun konstruk yang digunakan. Daripada data yang kita analisis, semua faktor pemuat misalnya melebihi 0.5, dan kita dapati bahawa pemboleh ubah dengan konstruk yang kita bina itu adalah signifikan dan boleh digunakan untuk meneruskan proses menggunakan SEM tadi. Dan ini adalah keputusan-keputusan yang telah dilaksanakan. Ujian yang kedua adalah ujian kesahan diskriminan. Daripada keputusan yang telah dipaparkan, kita dapati bahawa konstruk yang nilainya kurang daripada 0.8 adalah membuktikan kesahan diskriminan, dan kita dapati korelasi Pearson tidak ada yang lebih daripada 8 dan boleh diterima bahawa keseluruhannya mempunyai korelasi yang signifikan dan positif. Seterusnya adalah menguji indeks tahap kesesuaian. Di dalam kajian ini kita menggunakan 6 kaedah bagi menguji GOF ataupun indeks tahap kesesuaian. Kita dapati walaupun C-min ataupun chi-square min ini agak tinggi, namun begitu model-model yang lain misalnya TLI dan juga GFI menunjukkan nilai yang tinggi, dan ini menghampiri 1. Kita dapati bahawa model ini adalah menunjukkan suatu model yang boleh diterima, dan kita boleh menggunakan output SME yang dikeluarkan daripada AMOS SPSS untuk membuktikan hipotesis yang akan kita bincangkan. Ini merupakan model kesesuaian keseluruhan yang digambarkan di dalam AMOS SPSS. Dan daripada analisis dan penemuan yang kita buat, ada 3 pemboleh ubah yang menunjukkan pengaruh yang positif lagi signifikan, iaitu jangkaan prestasi, jangkaan usaha dan pengaruh sosial seperti yang ditunjukkan. Dan kita juga mendapati bahawa faktor mediasi oleh persepsi risiko di antara kepercayaan atau trust dengan niat adalah positif dan ianya signifikan, menunjukkan bahawa ada suatu hubungan yang kuat di antara kepercayaan dan niat dengan pengaruh daripada risiko. Dan secara kesimpulannya, ini merupakan suatu model pengguna SPI di Malaysia, dan implikasi daripada pengetahuan ini membolehkan kita mencadangkan kepada pihak kerajaan, khususnya Bank Negara Malaysia dan Perbankan Nasional, bagaimana komersial, bagaimana untuk memperbaiki lagi sistem online banking yang mereka sedang laksanakan. Dan ini perlu memandangkan dengan adanya sistem perbankan ini akan dapat memberikan pengguna advantage yang lebih banyak, misalnya cepat, mudah dan sedang digunakan. Dan dalam masa yang sama, bank boleh mengurangkan cawangan-cawangan yang mana ini akan mengurangkan kos
Dan dalam masa yang sama juga kita perlu melihat bahawa bank boleh mewar-warkan penggunaan sistem pembayaran internet di media-media masa yang ada sekarang. Dan dari segi implikasi praktikal, kita dapati bahawa pengguna di Malaysia inginkan suatu sistem yang cepat dan mudah dari segi prestasinya, senang digunakan, user friendly atau ramah pengguna. Begitu juga aktiviti-aktiviti sosial berkaitan dengan penggunaan internet ataupun online banking dengan para pemimpin masyarakat dan selebriti perlu mempengaruhi pengguna untuk menggunakan sistem pembayaran internet ini. Dan dari segi dasar kita lihat bahawa semua SPI perlu mempunyai kriteria seperti kepuasan pelanggan, mempunyai maklumat yang lengkap, kualiti yang baik, spesifikasi produk yang lebih lengkap dan mempunyai daya saing. Dan kita perlu melihat bahawa ada setengah-setengah keadaan kita menjemput orang menggunakan, tetapi dalam keadaan yang lain kita boleh mewajibkan di mana tanpa menggunakan sistem pembayaran internet, suatu transaksi itu tidak lagi boleh diteruskan. Jadi ini merupakan suatu kaedah bagaimana kita memperbaiki dasar sedia ada. Begitu juga dengan pewujudan undang-undang berkenaan dengan pembayaran dalam talian, dasar pemprosesan dan juga transformasi dari segi infrastruktur. Dan dari segi kesedaran adalah pentingnya supaya bank dan juga para service provider ini mempromosikan pembayaran internet ini di dalam media dan juga kempen-kempen pendidikan. Secara kesimpulannya bolehlah dinyatakan bahawa kajian ini telah mencapai objektifnya dan kita lihat secara kesimpulan jangkaan prestasi, harapan usaha yang dijalankan oleh institusi dan juga pengaruh sosial bagi mempengaruhi niat dalam penggunaan sistem pembayaran internet di Malaysia adalah amat penting dan para pembuat dasar dan juga service provider perlu mengambil kira faktor-faktor ini bagi menjayakan pelaksanaan pembayaran internet di Malaysia. Sekian. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Datuk di atas pembentangan sebentar tadi. Okey, pembayaran internet ni memang ramai di antara kita sudah pernah menggunakannya dan especially di zaman-zaman sekarang pandemik COVID and all that, ramai tidak pergi ke kedai untuk purchase and all that, kita buat online banking and payment. Boleh tak Datuk berkongsi pendapat ataupun share sedikit insight mengenai penggunaan e-payment system ni di antara sebelum dan selepas pandemik COVID-19 ini. Kita nak tengok sejauh manakah ketercapaian internet payment ni. Terima kasih yang berbahagia Dr. Moderator, panel, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Yang pertama sekali kita melihat bahawa internet payment system ini sedang maju ke hadapan dan penggunaannya semakin penting ya dalam tempoh pandemik. Sebab itu kita melihat hasil laporan yang terkini oleh Bank Negara Malaysia mendapati bahawa berlaku peningkatan 80% ya, yang terkini berlaku peningkatan 80% dari segi penggunaan pembankan internet di Malaysia pada tahun 2020. Ini menunjukkan bahawa di dalam tempoh pandemik apabila kita sudah tidak lagi dapat membuat interaksi secara bersemuka. Jadi
dengan adanya sistem online ini, ianya akan mempermudahkan sebagaimana hasil kajian yang telah dibentangkan tadi, ianya telah membuktikan bahawa apa yang diperlukan oleh pengguna di Malaysia, yang pertama sekali adalah prestasi. Yang kedua, jangkaan usaha, iaitu mereka ini tidak perlu lagi perlu ke bank untuk berhadapan dengan untuk mengadakan transaksi, mengambil duit di ATM, kemudian tu membuat pembayaran. Tetapi apa yang penting dalam tempoh pandemik ini adalah bagaimana misalnya food panda, ya, apabila dia hantar makanan itu, kita sepatutnya menggunakan internet payment supaya pembayaran itu boleh dibuat secara terus oleh bank kepada penghantar. Sebaliknya kalau kita masih lagi menggunakan tunai, ya, isunya apabila kita membuat order secara online, apabila dia hantar kita perlu berhadapan lagi dengan memberikan wang cash. Jadi inilah sebenarnya kepentingan kepada internet payment sebagaimana yang Dr. Moderator tanya tadi. Yang kedua adalah dari segi industri itu sendiri. Kita dapati bahawa sepanjang 10 tahun ini, ya, berlaku penurunan yang begitu besar dari segi penggunaan cek. Kita dapati pada awal tahun 2010 penggunaan cek adalah sebanyak 207 juta secara keseluruhannya. Tetapi sekarang ini pada tahun 2020 dilaporkan penggunaan cek hanya 100 juta saja. Jadi ini hampir setengah daripada penggunaan cek itu sudah semakin kurang. Dan kita melihat bahawa hipotesis kita daripada kajian 5 tahun lepas yang dibuat, ternyata bahawa potensi internet payment system ini untuk dibangunkan oleh kerajaan telah memberikan hasil yang positif kepada pembangunan ekonomi. Dan ini juga telah memberikan pulangan yang 100%, ya, kalau kita lihat daripada 207 juta kepada 100 juta saja sekarang ini telah memberikan pulangan 100% kepada kerajaan. Jadi saya melihat bahawa di dalam tempoh pandemik ini penggunaan internet payment system telah memberikan impak yang amat positif sebagaimana yang telah dibuktikan di dalam kajian tadi. Terima kasih Dato'. Untuk kita berdiskusi pagi ini, untuk saya pasti Dato' akan setuju untuk memastikan pencapaian internet banking ni ataupun internet payment ni ke seluruh negara, infrastruktur telecommunication kena dinaik taraf di seluruh negara untuk mengurangkan jurang pembangunan teknologi di antara bandar dan kawasan luar bandar. Pada pendapat Dato', bagaimanakah, sudah pasti terdapat peserta-peserta ataupun pendengar yang mengikuti kolokium ini sedang mendengar apa yang kita tengah bincangkan. Saya harap apa yang kita bincangkan ini akan digunakan oleh agensi yang terlibat untuk membawa perkara ini ke seterusnya dan memastikan apa yang kita cadangkan dan bincangkan ini boleh diambil tindakan. Pada pendapat Dato', bagaimanakah kita boleh mempercepatkan lagi pembangunan infrastruktur teknologi ini di kawasan luar bandar? Ya. Sebab daripada kajian Dato' tadi, daripada 1000 respon question yang dia hantar tu 308 diperolehi. Boleh tak Dato' berikan pecahan dari segi peratusan, berapa dari bandar, berapa dari luar bandar, dan bagaimana untuk improve di luar bandar? Ya, okey. Terima kasih. Dari segi antara cabaran penggunaan internet payment system ini adalah infrastruktur. Itu merupakan isu yang amat besar kerana kita dapati digital gap, ya, jurang digital di antara bandar dengan luar bandar di Malaysia ini hampir melebihi 60%, ya, melebihi 60%. Jadi kita lihat apa yang dimaksudkan dengan digital gap ini
apabila kita ingin menggunakan internet payment system, kita sudah tidak boleh lagi menggunakan teknologi analog. Kita kena at least sekurang-kurangnya pergi kepada 3G. Ya, kalau macam sistem networking kita di luar bandar ini masih lagi dengan infrastruktur 2G, ianya tidak boleh mengangkat web page ataupun interface yang ada yang disediakan oleh bank di Malaysia. Sebab itu kita melihat perlunya supaya kerajaan khususnya SKMM ya perlu membina lebih banyak lagi infrastruktur khususnya yang bertaraf 4G sekurang-kurangnya ya, kerana sekarang ini kita sudah melakukan ujian kepada teknologi 5G, tetapi sebagaimana yang saya nyatakan tadi, ada lagi dalam 20 hingga 30% daripada teknologi kita di luar negara, di luar bandar ini menggunakan teknologi 2G dan mungkin mencapai akan ditukarkan kepada 3G. Jadi sebab itu saya melihat daripada kajian ini kita telah kebanyakan distribution itu dibuat di luar bandar, tetapi 30% daripada kajian ini adalah dijalankan di luar bandar ya, di bandar 70%, di luar bandar 30%. Dan hasil daripada kajian ini mendapati bahawa golongan yang mendapati kesukaran ataupun tidak dapat melakukan transaksi ini adalah di luar bandar. Sebab itu kita melihat bahawa dasar itu perlu selari. Kalau bank negara dan pihak industri, misalnya bank-bank dan juga syarikat keuangan menggunakan sistem pembayaran internet, tetapi kiranya kita ingin melakukan transaksi menggunakan handphone dan networking kita ataupun jaringan internet kita hanya 2G, dia akan berputar, dia tidak akan berhenti. Sebab itu kita melihat bahawa perlunya ada pelaburan yang signifikan daripada kerajaan untuk menaik taraf sistem jaringan internet di Malaysia. Terima kasih. Terima kasih, Datuk. One last thing, Datuk. When it comes to pembayaran internet ni, of course, not like zaman saya kecil dulu kita pergi ke bank, physically kita withdraw, we take the money and we come. Sekarang banyak transaksi kita tak nampak duit pun. You pay, the money goes to the other side and you get your things. So then comes the issue of security of your details, your banking details and all that. So dalam hal itu, apa pendapat Datuk mengenai backdoor transaction handling ni? Ada tak regulatory body di Malaysia yang monitor kesemua transaksi online ini, ataupun bagaimana cadangan Datuk? Adakah adalah lebih baik untuk kita adakan satu agensi spesifik untuk melihat transaksi-transaksi online? Tapi saya rasa itu akan jadi terlalu besar kerana transaksi berlaku dalam terlalu banyak setiap hari. So bagaimana Datuk rasa kita boleh memperkasakan lagi handling of this backdoor transaction processes ini? Ya, itulah sebagaimana yang disyorkan di dalam kajian ini bahawa kita perlu ada keseragaman, ya, kita perlu ada keselarasan di antara dasar dan juga pelaksanaan oleh industri itu sendiri. Jadi untuk makluman para hadirin bahawa sekarang ini semua transaksi e-payment ataupun internet payment system ini adalah dikawal selia oleh Bank Negara Malaysia. Itu merupakan badan induk yang mengawal transaksi. Sebab itu kita lihat dari segi keseragaman itu, ya, penggunaan internet payment atau internet banking di Malaysia ini agak teratur dibandingkan dengan negara lain. Kita lihat misalnya apabila ada isu
berkenaan dengan ada sebahagian daripada rakyat Malaysia ini tidak mampu memiliki debit card ataupun kredit card, ya. Lalu Bank Negara telah memperkenalkan apa yang dipanggil sebagai FPX payment, FPX kah atau Ya, FPX. FPX ya, FPX payment, di mana dengan FPX payment ini kita tidak perlu lagi mempunyai kredit card atau debit card, apatah lagi menggunakan tunai. Jadi inilah kecantikan dasar yang ada di Malaysia, dan saya yakin para penjawat awam sebagai pembuat dasar yang budiman lagi hebat ini, idea-idea inilah yang sepatutnya kita perlu ketengahkan, di mana ia perlu menyelesaikan masalah akar umbi sebagaimana yang Dr. Moderator kata tadi adalah backdoor transaction tadi. Jadi dengan adanya lebih banyak penggunaan internet payment system ini yang berdasarkan kepada penggunaan bank account misalnya, ini membolehkan kawal selia yang lebih baik dan ketat berbanding dengan apabila kita menggunakan stand alone system misalnya, yang mana ianya akan menyebabkan scammer lebih mudah untuk mencuri atau mengambil duit yang ada pada kita sebagai pengguna. Sebab itu secara kesimpulannya boleh saya nyatakan bahawa agensi kawal selia khususnya Bank Negara perlu mempunyai hubungan yang lebih baik dengan service provider, bukan saja dalam bentuk service provider di kalangan bank-bank, tetapi juga di kalangan vendor, peniaga, pedagang yang menggunakan internet payment system ini, dan begitu juga perlu ada kaitan dengan service delivery provider, misalnya Foodpanda, GrabFood dan sebagainya, kerana mereka ini adalah booster ataupun pemangkin kepada penggunaan internet payment system pada masa akan datang. Okay. Terima kasih. Terima kasih Datuk. Thank you very much. Saudara-saudari sekalian, terima kasih. Masa sedang berjalan pantas, so kita kena beralih kepada pembentang seterusnya, iaitu Encik Zulkifli Tukiman yang kini bertugas di Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, Institut Latihan Islam Malaysia, untuk membuat pembentangan beliau yang bertajuk Pembangunan Portal E-Dakwah berasaskan model ARCS. Dipersilakan Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Zulkifli bin Tukiman daripada Institut Latihan Islam Malaysia. Pada hari ini saya akan membentangkan hasil kajian yang bertajuk Pembangunan Portal E-Dakwah berasaskan model ARCS. Portal E-Dakwah berasaskan model ARCS merujuk kepada hasil pembangunan laman web atau produk teknologi yang mengintegrasikan beberapa elemen multimedia seperti audio, teks, grafik, video bagi penyampaian dakwah dalam konteks negeri Johor dengan pendekatan model ARCS bagi mengekalkan motivasi dan minat pengguna terhadap portal yang dibangunkan. Akronim model ARCS dibangunkan oleh Keller yang merujuk kepada A, attention, yang bermaksud perhatian, R, relevance, perkaitan, C, confidence, keyakinan, dan S, satisfaction, kepuasan. Sebagai pengenalan dan mukaddimah, dalam kajian yang akan dibentangkan, saya membawakan ayat Al-Quran daripada surah An-Nahl ayat 125, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Yang membawa arti, serulah ke jalan Tuhanmu wahai Muhammad dengan hikmah kebijaksanaan dan nasihat yang baik, dan berbahaslah dengan mereka yang kau serukan itu dengan cara yang lebih baik. Berkenaan ayat 125 dari surah An-Nahl ini telah menjadi asas perbincangan berkait dengan cara, kaedah atau pendekatan terhadap mekanisme metodologi penyampaian dakwah. Ketiga-tiga metodologi
dalam ayat tersebut iaitu hikmah, kebijaksanaan, mau'izah hasanah, nasihat yang baik, dan al-mujadalah al-husnah, perbincangan dengan cara yang lebih baik merupakan teras utama metodologi penyampaian dakwah yang sesuai untuk diimplementasikan pada sebarang tempat dan masa. Mukti Ali 1921 menyatakan bahawa berdakwah dengan hikmah merupakan usaha penyebaran dakwah yang dilaksanakan dengan menyelami semua persoalan dan keperluan secara mendalam segala yang berkaitan dengan proses dakwah. Proses dakwah itu merangkumi sasaran dakwah, langkah-langkah yang perlu diberi perhatian terhadap golongan yang menjadi objek dakwah, situasi, tempat, masa dan di mana. Hari ini laman web dilihat menjadi pilihan bagi penyebaran maklumat dakwah yang berkualiti, berkesan dan berautoriti. Laman web atau portal juga dilihat relevan lantaran sifatnya yang boleh dicapai secara pantas, global pada sebarang masa dan tempat. Oleh itu bolehlah kita katakan bahawa usaha-usaha dakwah sentiasa diperkembangkan dan dipertingkatkan melalui pelbagai cara dan kaedah yang sesuai dengan peredaran zaman dan masa. Penyataan masalah. Yang pertama, hasil sorotan kajian dilakukan menyatakan bahawa pemaparan maklumat dakwah melalui laman web menimbulkan masalah lantaran penyelarasan dan tahap mutu yang masih rendah. Kedua, wujud jurang nisbah kuantiti yang amat ketara di antara laman web dan blog agama selain Islam berbanding laman web dakwah Islamiah. Yang ketiga, masalah keupayaan dan kemampuan untuk membangunkan laman web atau portal bercirikan dakwah yang berkualiti dari aspek kandungan dan paparan. Dan yang keempat, tiada wujud pemaparan maklumat dakwah dalam jaringan atas talian secara bersepadu, iaitu one-stop center dalam kalangan agensi agama negeri, khususnya di negeri Johor. Berdasarkan penyataan masalah yang telah dinyatakan, maka kajian ini telah menetapkan 3 objektif kajian, iaitu yang pertama, membangunkan sebuah portal e-dakwah berasaskan perhatian, attention, perkaitan, relevance, keyakinan, confidence, kepuasan, satisfaction, ataupun model ARCS. Yang kedua, menganalisis tahap keperluan e-dakwah melalui elemen kebolehgunaan, kebolehbelajaran, kredibiliti maklumat dan maklumat dakwah. Dan yang ketiganya, menganalisis portal e-dakwah berasaskan model ARCS. Kerangka konsep kajian. Berdasarkan rajah yang dipaparkan, kajian pembangunan portal dakwah ini telah melalui 2 tahap. Pada tahap pertama, kajian ini melalui 5 fasa pembangunan, iaitu dimulai dengan fasa analisis, fasa reka bentuk, fasa pembangunan, fasa implementasi dan fasa penilaian. Pada fasa pertama, fasa analisis, dilakukan analisis awal, kajian literatur, teori motivasi ARCS dan penggunaan ICT dalam penyampaian dakwah. Pada fasa reka bentuk, pembangunan portal dakwah ini mengambil kira keperluan pembangunan, keperluan bahan maklumat dakwah dan elemen multimedia yang akan digunakan. Pada fasa pembangunan melibatkan carta alir, papan cerita, model-model aplikasi, pengarangan dan pengaturcaraan dan penilaian formatif. Manakala pada fasa implementasi dan penilaian, pengujian fungsi portal dakwah dilakukan. Pada tahap kedua, kajian pembangunan portal dakwah ini melibatkan yang pertama, kajian keperluan pembangunan portal berdasarkan 4 kosrak utama, iaitu kebolehgunaan, kebolehbelajaran, kredibiliti maklumat dan maklumat dakwah. Manakala bagi menentukan objektif yang ketiga, kajian penilaian portal e-dakwah berasaskan model ARCS telah dilakukan. Reka bentuk kajian ini berbentuk kuantitatif, di mana borang selidik telah digunakan dengan menggunakan skala Likert 1 hingga 5. Bagi menentukan objektif yang kedua, iaitu menganalisis tahap keperluan pembangunan portal dakwah, maka seramai 400 responden telah terlibat dalam soal selidik ini dalam kalangan belia Islam di negeri Johor. Bagi menentukan objektif yang ketiga, soal selidik telah diedarkan yang melibatkan 58 responden dan 6 orang penilaian pakar. Teknik persampalan yang digunakan dalam kajian ini ialah jadual penulisan sampel oleh Krichy dan Morgan, juga
One Group Time Series. Kaedah pengumpulan data menggunakan SPSS Strategik 21. Dapatan kajian. Paparan tersebut menunjukkan laman web ataupun portal e-dakwah yang telah dibangunkan di mana Hypertext Markup Language atau singkatannya HTML digunakan sebagai perisian utama semasa pembangunan. HTML bertindak sebagai tulang belakang bagi menyediakan isi kandungan sistem navigasi dan struktur reka bentuk yang diperlukan. Ia dipilih kerana menawarkan pelbagai format fail untuk digunakan dalam web yang dibangunkan. Selain itu, perisian ini juga boleh diintegrasikan. Analisis dapatan kajian. Objektif pertama, membangunkan portal e-dakwah berasaskan model ARCS. Hypertext Markup Language atau singkatannya HTML telah digunakan sebagai perisian utama semasa pembangunan portal dakwah. HTML bertindak sebagai tulang belakang bagi menyediakan isi kandungan, sistem navigasi dan struktur reka bentuk yang diperlukan. Ia dipilih kerana menawarkan pelbagai format fail untuk digunakan dalam web yang dibangunkan. Selain itu, perisian ini juga boleh diintegrasikan dengan pengaturcaraan yang mampu menyimpan aturcara pangkalan data yang tidak terlalu besar bagi membolehkan paparan dibuat dalam perisian tersebut. Samping itu, setiap dokumen HTML mempunyai nama dan alamat yang unik di World Wide Web. Pembangunan portal dakwah ini dilakukan secara prototype offline. Objektif kedua, menganalisis keperluan pembangunan portal dakwah dalam kalangan belia Islam di negeri Johor. Berdasarkan kajian yang dilakukan, 4 konstrak utama memperoleh nilai min yang sangat tinggi. Dari segi kebolehgunaan, dapatan kajian menegaskan bahawa portal dilihat sebagai anjakan paradigma dalam proses penyebaran dakwah, memandangkan masyarakat pada hari ini lebih terdedah kepada penggunaan teknologi, khususnya internet sebagai pemangkin penyebaran dakwah yang bersifat semasa. Dari segi kebolehbelajaran, dapatan kajian ini menyatakan bahawa oleh kerana objektif utama dakwah adalah untuk menyampai, menarik dan mempengaruhi manusia untuk menerima dan mempraktikkan ajaran Islam, maka dengan adanya teknologi pelaksanaan dakwah adalah lebih mudah terurus dan bersistem. Penggunaan teknologi dalam dakwah dapat memberi kesan yang positif kepada manusia dan proses pembelajaran sepanjang hayat. Dari segi kredibiliti maklumat, kajian menyatakan bahawa aspek kredibiliti dilihat sebagai asas penting terhadap pemerolehan maklumat di alam maya. Kredibiliti maklumat juga merupakan pusat dari sesuatu sistem yang mana sekiranya maklumat tersebut tidak mempunyai kualiti, masyarakat tidak melihat sumber itu sebagai sumber yang boleh dipercayai. Kredibiliti maklumat juga menjadi elemen yang sangat penting dalam mempengaruhi khalayak untuk menggunakan suatu teknologi yang menyalurkan maklumat. Manakala dari segi elemen maklumat dakwah, kajian mendapati bahawa terdapat kaitan positif di antara kehendak pengguna melalui penggunaan sesuatu teknologi bagi mendapatkan maklumat. Objektif ketiga, menganalisis portal e-dakwah berasaskan model ARCS. Paparan menunjukkan keempat-empat konstrak dalam model ARCS iaitu elemen perhatian, elemen perkaitan, elemen keyakinan dan elemen kepuasan memperolehi nilai min yang sangat tinggi. Bagi attention ataupun perhatian, kajian mendapati purata min bagi elemen perhatian mempunyai hubungan yang tinggi di mana portal ini mampu merangsang sikap ingin tahu di kalangan responden terhadap portal yang dibangunkan. Relevance, kajian membuktikan responden telah mengaitkan pengalaman kehidupan mereka dengan isi kandungan maklumat dakwah. Confidence ataupun keyakinan. Kajian mendapati responden menyatakan keyakinan untuk meneruskan penerokaan kerana maklumat telah disusun dengan mudah menggunakan contoh-contoh yang jelas. Dan satisfaction ataupun kepuasan, kajian mendapati elemen kepuasan yang diterapkan melalui portal e-dakwah berkeputusan positif dalam menimbulkan perasaan positif pengguna tentang pengalaman pembelajaran yang diperoleh. Kepentingan kajian. Pertama, kajian ini telah menyediakan satu kerangka yang boleh diguna pakai untuk membangunkan lagi usaha penyebaran dakwah. Yang kedua, model yang digunakan dilihat dapat memanfaatkan lain-lain penyebaran maklumat dakwah bagi mewujudkan persekitaran penyampaian dakwah yang berkesan dan menarik. Dan yang ketiga, kajian ini juga menyediakan
alternatif kepada pihak yang berkaitan khususnya institusi agama bagi tujuan penyampaian maklumat dakwah. Kajian ini telah menjalinkan hubungan kerjasama dalam kalangan institusi agama di negeri Johor, terutamanya Majlis Agama Islam Negeri Johor, Jabatan Agama Islam Negeri Johor, Jabatan Kehakiman Syariah Negeri Johor, Jabatan Mufti Negeri Johor dan NGO Islam yang bergerak aktif. Ianya diharap memperkukuhkan lagi keberkesanan program yang dianjurkan. Yang kedua, mengemaskini dan menyelaraskan bahan-bahan maklumat dakwah dalam satu pangkalan data ataupun one-stop center. Dan yang ketiganya, hasil kajian membantu menyelaraskan maklumat bidang tugas dan peranan institusi agama dan mempercepatkan maklumat dakwah sampai kepada orang awam. Sebagai kesimpulan, model ARCS dijadikan panduan untuk merangsang dan meningkatkan motivasi pengguna ketika melayari portal e-dakwah. Dalam kajian ini, unsur motivasi ARCS diterapkan dalam penggunaan teknologi bagi penyampaian dakwah melalui portal e-dakwah. Lantaran pengguna media sosial zaman sekarang yang merupakan generasi yang sudah terbiasa dengan penggunaan peralatan ICT seperti komputer, telefon pintar, internet dan lain-lain. Oleh yang demikian, kajian ini akan memanfaatkan pengetahuan sedia ada pengguna mengenai penggunaan teknologi dan menggunakannya dalam penyebaran dakwah. Dan akhirnya, model RCS menyediakan kerangka yang kuat untuk mereka bentuk dan mengekalkan motivasi terhadap bahan dakwah yang dipaparkan melalui pembangunan portal e-dakwah sebagai salah satu strategi penyampaian dakwah. Ia diharap mampu memperkukuhkan keberkesanan program-program dan maklumat-maklumat dakwah yang akan disampaikan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Encik Zul di atas pencerahan mengenai kajian Tuan sebentar tadi. Saya ada satu soalan saja, iaitu oleh kerana portal e-dakwah ni saya rasa masih lagi prototype. Bila portal ni akan dilancarkan dan apakah langkah-langkah atau bagaimanakah cara untuk promote penggunaan portal e-dakwah ni? Bagaimana, apakah proses-proses seterusnya selepas melancarkan portal ni untuk memastikan ia sampai kepada target group? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Dr. Moderator, barisan rakan-rakan pembentang, tuan-tuan, puan-puan, rakan peserta yang berada talian. Soalan yang sangat menarik yang diajukan berkaitan dengan kajian pembangunan portal e-dakwah berasaskan model ARCS. Baik, bagi menyatakan hasrat, bagi menjawab persoalan yang diutarakan, pertamanya saya nak sebutkan bahawa pada peringkat ini bahawa setiap dalam konsep setiap negeri, setiap konsep negeri berkaitan dengan agensi agama ataupun institusi agama, mereka sebenarnya telah pun ada laman web masing-masing. Mereka telah bergerak dengan lebih aktif melalui penyampaian dakwah dalam portal masing-masing. Jadi cabarannya ialah apabila kita nak mengintegrasikan ke semua institusi agama itu dalam satu portal yang satu one-stop center, dia menghadapi beberapa cabaran untuk mengintegrasikan kerana melibatkan beberapa bidang tugas, juga melibatkan beberapa perkara secara teknikal dan juga melibatkan juga satu keputusan yang perlu diputuskan di peringkat negeri itu sendiri. Ada kos yang terkait dalam untuk kita launch portal ni, kerana dia melibatkan kos dan keputusan di peringkat exco kerajaan negeri sendiri. Ada bajet yang tertentu kerana melibatkan home hostage dia, web hosting dia kan dan sebagainya. Apapun kita harapkan supaya mudah-mudahan perkara ini, kerangka ini boleh dijadikan satu panduan untuk memudahkan orang awam mendapatkan maklumat dakwah secara pantas. Sebagai contoh, kalau hari ini apa yang berlaku kekeliruan di kalangan masyarakat awam, mereka ni kadang-kadang keliru tentang fungsi dan peranan tugas setiap agensi agama. Sebagai contoh, kadang-kadang orang tak faham siapa yang dari segi bantuan dan sebagainya. Mereka dia tak tahu kat mana dia nak salurkan benda tu.
ataupun dari segi pendidikan agama dan sebagainya, pun dari segi hukum-hukum tertentu sebagainya. Dia hanya mungkin dia tahu hanya jabatan agama sahaja. Padahal ada contohnya berkaitan dengan bantuan, berkaitan dengan zakat dan sebagainya yang uruskan bentuk ialah Majlis Agama Islam negeri-negeri. Yang berkaitan dengan hukum-hukum tertentu berkaitan dengan jabatan mufti negeri-negeri. Jadi kadang-kadang orang kata nak kahwin, nak nikah, dia ajukan benda tu di Majlis Islam padahal dia tak tepat dia punya saluran ataupun soalan tu. Jadi itulah tujuannya kita nak mengintegrasikan, cuma dia melihat sedikit cabaran perkara tu. Okey, saya rasa satu permulaan yang begitu bagus untuk mengintegrasikan ke semua perkara di dalam satu website supaya senang bagi orang ramai mendapat maklumat yang diperlukan. Terima kasih Encik Zul di atas pencerahan tersebut tadi. Okey, kita ada seorang lagi presenter. Cuma saya nak tambah tentang perkara ini memang perlu dilihat secara lebih menyeluruh sebab sebagai contoh di waktu pandemik ni khususnya kita lihat sebagai contoh pada tahun lepas bila berlaku pandemik dalam keadaan kita nak mengimbangi keperluan agama itu sendiri, contohnya nikah. Dalam keadaan sama kita nak menjaga masalah berlaku pandemik mudarat daripada pandemik ni, berlaku nikah online. Yang kita tak pernah terfikir mungkin sebelum ni, yang kita boleh interaksi tapi boleh berlaku nikah secara online dengan syarat-syarat dan hukum-hukum tertentu. Jadi benda ini memang boleh kita kembangkan lagi. Terima kasih. It's a good move lah. Kita integrasikan dan explore new things to adopt with the current, dengan situasi semasa. Terima kasih Encik Zul di atas pencerahan tadi. Thank you very much. Okey, kita tiba kepada panelis kita yang kelima. Terakhir untuk sesi saya, Encik Muhammad Izzat Latif yang kini bertugas di bahagian perancangan strategik Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi untuk membuat pembentangan kajian beliau yang bertajuk Behavioral Intention for Adoption of Blockchain Technology by Malaysian Public Sector. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning everyone. My name is Muhammad Izzat Latif from Ministry of Science, Technology and Innovation. The title of my presentation today is Factor Determine the Behavioral Intention in Adopting the Blockchain Technology by Malaysian Public Sector Officer. The outline of today's presentation is as follows. We will first look into the introduction, which is include the background of study, problem statement, research objective, and research question. This is followed by the literature review, which consists of the theoretical framework adopted in this study. Then, I will briefly discuss the methodology before further discussion on the result. Finally, I will discuss about the contribution of the finding to the body of knowledge, followed by several identified limitations that can be considered to future works. What is blockchain and how does it work? There hasn't been a single agreed definition of blockchain technology. However, generally, most definitions refer blockchain as a storage mechanism that eliminates third-party intermediaries, central agencies such as banks. One potential benefit of this kind of system is that it provides a decentralized database linked by validated block that allows transparent transaction governed by a consensus that is immutable. Let us now look at some motivation leading to the need for the blockchain technology. As we are now aware, today technology and digital advancement have introduced to a lot of opportunities and challenges in how the world around us function in various sectors, include education, marketing, and government. Various studies have proposed and proven that the blockchain technology are valuable due to its numerous capabilities, such as to protect data from fraud risk and to mitigate corruption transaction. Hence, increase trust, security, and privacy among its user and stakeholder. Given its advantages, Malaysia also do not want to left behind, as estimated by Malaysian Industry Government Group for High Technology or MITE that Malaysia will be adopting such technology by the year 2025. More recently, specific for the public sector, several countries such as China, Estonia,
the United Arab Emirates, the United Kingdom, and Sweden have publicized the adoption of blockchain technology in an attempt to increase trust and transparency activities due to its competency in dealing with fraud, corruption, and trust, as previously discussed. Although interest on blockchain technology is escalating, there have been reports that there is still lack of understanding about what, where, and how this technology can be effectively adopted. This is especially true for the public sector in Malaysia, as there have been lack of awareness and understanding of the potential benefit of the blockchain. Therefore, there is strong need to identify and analyze the factor that influence the behavioral intention to adopt blockchain technology in the public sector. Based on the identified problem statement, these are the 3 research objectives identified for the purpose work on behavioral intention in adopting the blockchain technology. The first research objective attempt to analyze the relationship between several factors on the behavioral intention. Second is to identify the most important factor that influence behavioral intention among those identified in RO1. And the third is to investigate the difference, if any, on the behavioral intention among demographic profile group data such as gender, age, education level, position level, and year in service. Based on the identified problem statement, these are the 3 research questions. First is about how does the dependent variable will attract the behavioral intention. Second is on what is the most important factor that influence behavioral intention among those identified in RQ1. And third is to know the difference, if any, on the behavioral intention among demographic profile group data. We will now briefly look into the unified theory of acceptance and use of technology, or known as UTAU, which is the theoretical framework adopted in this study. UTAU is chosen because it is able to explain user acceptance of a new technology which is appropriate for organizational technologies. The original UTAU framework consists of 4 components: performance expectancy, effort expectancy, social influence, and facilitating condition. The purpose study adopted a modified UTAU framework, which is include the trust as the 5th component. So here is the graphical representation of the modified UTAU model that illustrates the relationship between the 5 independent variables and the dependent variable. As can be seen, each IV-DV relationship is taken as hypothesis for the test in this study. The methodology of the work will be described in 3 sections, respectively research design, sampling design, and instrumentation. First, on research design, the approach of this study is considered a quantitative approach by conducting a survey using structured questionnaire as a technique for data collection. Secondly, on sampling design, the population of respondents identified for this study were officers holding management position who work in several departments and ministries in Malaysia. In terms of the sampling technique, the non-probabilistic purposive sampling is adopted in this study. This deliberate choice is made as these officers are involved in decision-making in deciding on the applicability and usage of modern technology such as blockchain technology in the public sector. Therefore, their opinion on awareness and understanding of blockchain technology is deemed important prior to further discussion on the implementation of the blockchain technology. Listed here are the list of the items asked in the survey questionnaire prepared as Google Form. There were 7 sections which consist of the total of 38 questions. For example, section A, which is the first part of the questionnaire, asks on the respondent demographic profile. Each IV and DV consists of 5 items separated by section. The 5-point Likert scale that begin with 1 as being strongly disagree to 5 as being strongly agree were employed. From now on, I will discuss about the finding derived from this study. First, it is on demographic profile. We received a total of 100 respondents. On gender, there were almost equal respondents between male 52% and female 48%. On age, the majority age range is within the 31 to 40 years old, 71%, followed by 41 to 50 years old,
25%. This finding is expected given that most government agencies are mainly supported by officers within this age range combined. On education level, the respondent possesses at least a bachelor degree of 56%, a further 38 had a master, and the remaining 6 possess a PhD degree. On position level, 55% respondent held junior management, 37% held middle management, and 8% senior management. Finally, on year in service, most of the respondents have served between 11 to 15 years with 49%, while those working between 1 to 5 years old only recorded 4%. Therefore, it can be said that most officers have worked beyond 5 years, and it's believed that respondents will provide the right information for the study. It is further found that 63% of the respondents indicate that they are aware of the blockchain technology. However, approximately 85% of them specified lack of exposure and experience on this technology. Therefore, it can be derived from this piece of finding that the blockchain technology is still in infancy, especially in Malaysia public sector. And this is the right time for the government to adopt blockchain to provide reliable and better service delivery. In order to find the relationship between the independent variable and the dependent variable, the Spearman correlation analysis is performed. As can be seen, the findings showed that performance expectancy, social influence, facilitating condition, and trust have strong relation with behavioral intention, while effort expectancy have moderate relationship. In addition, regression analysis shown that adjusted R-squared value is 0.6, which indicates that 60% of variability in DV can be explained by all 5 components, PE, EE, SI, FC, and TR, while the 40% variation could be influenced by other factors which is not considered in the study. The coefficient refer to increment in DV when a change is given to the IV. The finding shows the p-value of effort, expectancy, and facilitating condition is more than 0.05, which indicate that it's made less of a unique contribution and is statistically not significant. Performance expectancy, social influence, and trust is statistically significant to predict the behavioral intention as p-value is less than 0.05. As of research question 1, 3 IV, PE, SI, TR were considered to show significant relationship with behavioral intention. However, effort expectancy and facilitating condition were not significant. To further describe research question 2 in the order of importance, the most important factor is trust, which highest beta score 0.377. Finding on trust support that claim that the government officer feel confident that blockchain technology is a mechanism that consistently provide a safe and reliable transaction. The second important factor is performance expectancy with beta score of 0.359. On the other hand, finding on performance expectancy concur that of Mana et al. 2017, who found that performance expectancy provide positive effect toward intention to use such technology. Finally, finding on social influence shows that the close contact and peer influence may be contributing factor due to the stakeholder engagement and commitment and management support among the officer. The non-significant respectively for effort expectancy and facilitating condition were likely due to lack of resource and lack of understanding about blockchain technology. As of research question 3, the analysis of variant ANOVA was performed to compare the score between the item for more than 2 or more different groups. However, the difference between the means of the behavioral intention for the adoption of blockchain technology among different gender, age, education level, position level, and year in service are not significant as the p-value is greater than the significant level. The work contributes to the knowledge by providing several recommendations. First, detail of factor dimension. It is recommended to identify other factors that could contribute to the adoption of blockchain, such as motivation. As of now, only 60% of the total variability in the behavioral intention is contributed
by tested IV in this study. Second, blockchain technology and awareness and readiness. This study concludes that exposure and experience is still limited, especially in the public sector. Therefore, it is recommended that government agency begin to introduce awareness program on knowledge of blockchain and its appropriate and suitable application. Third, focus on model improvement. The existing framework could be further improved to keep ahead with reliable factor that could influence the intention of the tested target group to adopt the specific technology such as blockchain, while considering larger population and sample size across diverse government agencies. The work is limited in at least two elements. First, resources. At the time of the study, it was identified that there were limited papers related to blockchain technology in the context of public sector in Malaysia. Hence, references were taken from past study adopted from foreign countries. Secondly, small respondent sample size. Given the limitation in terms of time for data collection in several government departments, the study only acquired a total of 100 respondents. In conclusion, it can be established that the following to be given fuller consideration. First, government should carefully plan, decide and implement blockchain technology on which area that this technology can be applied in the public sector. Secondly, government should also develop strategies and guidelines for proper implementation of blockchain technology application for specific services in public sector. Attention needs to be given to trust, performance expectancy, and social influence factor to increase the acceptance and adopting of blockchain technology. Finally, suitable and sufficient awareness-related program should be introduced to ensure eventual ease of acceptance and use of the blockchain technology when it is implemented. All of this to secure full trust and transparency in service delivery to bring fullest benefit to the country. That brings me to the end of my presentation. Thank you for listening and your attention. Thank you, Encik Muhammad Izzat, for your insightful presentation. We have got a question from online. If I'm not mistaken, it's from FB Live, from Puan Mastura binti Muhammad Dan. And the question is, apakah cabaran yang dihadapi untuk melaksanakan blockchain di dalam sektor awam? Terima kasih Yang Berusaha, Dr. Moderator dan semua para pembentang. Selamat pagi juga diucapkan kepada semua yang menonton Kolokium Penyelidikan 2021 pada hari ini. Terima kasih kepada yang bertanya. Cabaran yang dihadapi untuk melaksanakan blockchain di dalam sektor awam. Berdasarkan kajian yang telah saya buat melalui kajian ini, berdasarkan maklum balas responden, terdapat lebih kurang 85% masih kurang dari segi exposure dan awareness. So cabarannya di sini adalah untuk kita, adakah semua penjawat awam bersedia untuk menerima guna blockchain teknologi? Yang saya maksudkan di sini, mungkin pertanyaan daripada pegawai-pegawai awam, adakah blockchain ini mudah digunakan atau mudah untuk difahami oleh semua orang, dan adakah ada knowledge dan resource yang boleh untuk di sektor awam untuk menggunakan blockchain teknologi, dan adakah blockchain teknologi ini kompatibel dengan lain-lain sistem yang sedia ada dalam sektor awam. So itu antara saya rasalah cabaran-cabaran bagaimana untuk kita mengguna pakai blockchain teknologi di sektor awam. Okay, Cik Muhammad Izzat, actually saya rasa saya pun fall dalam 85% punya kategori tu kot. Sebab saya tahu pasal blockchain teknologi tapi saya tak tahu bagaimana ia digunakan. Boleh tak Cik Muhammad Izzat berkongsi sedikit mengenai penggunaan blockchain teknologi ini dalam aplikasi-aplikasi kerajaan buat masa ini? Okey, terima kasih Yang Berusaha, Dr. Moderator. Sekitar tahun 2019, Malaysian Industry Government Group for High Technology ada menyatakan bahawa
Malaysia akan menerima guna blockchain teknologi pada tahun 2025. Tetapi walau bagaimanapun berdasarkan situasi semasa akibat daripada pandemik COVID-19 yang melanda bukan sahaja Malaysia tapi di seluruh dunia, kebanyakan negara telah mula memanfaatkan leverage the teknologi termasuk blockchain. So, untuk aplikasi-aplikasi yang boleh dilaksanakan dengan daripada blockchain ni termasuklah dalam bidang pertanian, perikanan, pendidikan dan yang kritikal pada ketika ini dalam bidang kesihatan. Contohnya blockchain dapat digunakan dalam penilaian insurans, tuntutan, pengesahan penyediaan penjagaan kesihatan, rangkaian bekalan ubat dan peranti, catatan kesihatan diri dan pertukaran data kesihatan serta penyelidikan dan penilaian kritikal. Blockchain juga boleh mengesahkan kesahihan ubat-ubatan dan ini membantulah membuktikan salah silah dari mana ubat-ubat ni datang dari sudut pembuatan hingga ke penggunaan. Contohnya pada ketika ini, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi dan MIMOS dengan kerjasama Kementerian Kesihatan telah memulakan projek pengesanan vaksin dengan menggunakan teknologi blockchain. Ia akan dimulakan dengan membuat siri setiap ubat dengan penjejakan dapat dilakukan daripada peringkat penghilangan hingga ke rantaian bekalan kepada doktor yang memberikan ubat dan juga individu yang menerimanya. So pada ketika ini mungkin ada yang pernah dengar dan ada yang belum pernah dengar. Kita MOSTI dan KKM telah melaksanakan Vaccine Management System VMS digunakan untuk mengesan dan menjejak bagi menjamin kesahihan maklumat yang akan menyokong pengeluaran sijil digital imunisasi bagi COVID-19. Sistem ini terdiri daripada aplikasi mudah alih dan portal merupakan penyelesaian yang membolehkan pegawai farmasi, pegawai perubatan dan pegawai berkaitan untuk mengesan dan menjejak rantaian bekalan vaksin daripada pengeluar sehingga pesakit menggunakan teknologi blockchain. Dengan kata mudah maksudnya kita boleh tahu vaksin ni kita dapat tu vaksin apa, daripada mana, batch mana sehingga kepada penerimanya. Dan lanjutan daripada vaksin management system ni juga sebenarnya dalam pada masa sekarang ni di dalam aplikasi MySejahtera kita dah boleh dapatkan PDF berkenaan dengan sijil digital vaksinasi. Kalau tuan yang bersama Dr. Moderator dan lain-lain dan panel yang lain boleh cek dekat MySejahtera, kita dah ada dah yang kita kata PDF sijil digital tu. Ada. So itulah antara penggunaan blockchain yang boleh dilaksanakan pada ketika ini dalam public sector. Okay, thank you Cik Muhammad Izzat for the presentation and jawapan pandangan tadi. Saya nampak pada skrin saya ni internet connection is unstable. So ada yang sudah pasti terdapat pendengar kita yang juga menghadapi masalah sama dan telah menanyakan soalan selepas seorang pembentang itu telah bentang. So saya ingin mengajukan satu soalan kepada Puan pembentang kedua tadi, Puan Nur Huriatul Huda. Soalan daripada Puan Nur Hasrina Naha yang melalui Zoom yang bertanya, size data crawl every day ke? I tak pasti what she's trying to. I think Puan will know. And di mana data tersebut akan disimpan? Do you, Puan? Okay, thank you Puan Nur Haslina and thank you Doctor for the question. Okay, crawling actually is a process. I explain sikit. Crawling actually is a process di mana data daripada online, daripada website, kita menggunakan algorithm untuk crawl the data from website
And maksudnya dia crawl, dia baca je semua yang ada dalam website tu. Macam umpama kata kalau manually kita buat, kita copy and paste. Tapi kalau ada 44 juta prizes, takkan kita nak copy paste kan. So kita gunakan teknologi of data crawling. Lepas kita crawl the data, dia akan crawl semua benda yang ada dekat web. Kita akan gunakan satu lagi method iaitu dipanggil web scraping. Web scraping di mana kita hanya scrap data-data yang kita perlu gunakan sahaja untuk tujuan task kita lah, analisis ataupun kerja-kerja di jabatan. So setelah macam tadi saya tunjuk contoh dalam website tu ada, dalam kajian saya ada 4 website yang kita crawl data every day selama 2 bulan lah untuk saya punya kajian. Dan daripada situ saya hanya memerlukan beberapa variable sahaja untuk digunakan bagi analisis seperti prices, product name, category, description. Okay, saya ambil a few variable sahaja. So itu dipanggil scraping lah. Okay, so data actually kita collect every day with average size around 1 terabyte. Okay, which is the data yang kita store ni, kita store dalam HTML server. And as of now, we have never been removed any of the data since we start crawling officially in 2018. Okay, memang data tu kita akan nampak macam banyak kan, but only the file size kita compress lah, kita compress file size untuk kita boleh utilize capacity yang ada. Okay, and we have staging servers, sufficient capacity and current usage around 40%. But of course, at the same time, we are still looking at the best method for data storage and management, as in the future we will receive lots more data, so the volume of data will increase. So we are studying on how to do the best data management and storage lah. That's it. Thank you. Okay, terima kasih Puan di atas jawapan sebentar tadi. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita sudah sampai ke penghujung sesi pada pagi ini. Kita telah mendengar perkongsian daripada kajian yang sangat diverse, bermanfaat dan memberikan banyak pengetahuan kepada kita. Banyak term yang kita dengar hari ini pernah dengar tapi kita tak tahu maksud dan sama ada kita dah terlibat ke tak. So daripada pembentangan hari ini saya boleh simpulkan bahawa kesemua kita sama ada secara langsung atau tidak langsung, sedar atau tidak sedar, memang pernah menjadi pengguna ataupun terlibat dalam either one of the topik yang dibentangkan tadi, either blockchain ke, big data, e-payment or e-dakwah, and also handphone prices. Very impressive and very diverse. Thank you very much dan syabas kepada kelima-lima pembentang kita sebentar tadi. Okey, kita juga ada pendapat dan cadangan daripada viewer kita daripada FB Live atau Zoom. Sebagai contoh dari Encik Azli Abdul Rahman yang telah mencadangkan supaya satu jabatan ditubuhkan di setiap negeri atau daerah untuk melihat transaksi online and all that. Datuk, if I may just mention that, I think kita mempunyai peserta-peserta atau daripada agensi terlibat tengah mendengar sesi ini, bolehlah kita bawa perkara-perkara yang boleh kita usahakan supaya dapat direalisasikan. Bukan setakat berkongsi kajian saja dalam kolokium ni, tapi kita cuba ambil iktibar dan cuba melaksanakan apa yang kita boleh. Okay, terima kasih sekali lagi kepada semua. Okay, kita akan berehat untuk seketika dan akan kembali sebentar lagi dengan pembentangan seterusnya bagi topik-topik di bawah tema Tadbir Urus dan Dasar Awam yang akan dimoderate oleh rakan saya, Dr. Rina. Dan diharapkan semua peserta dapat bersama kita sehingga penghujung kolokium kali ini pada hari ini. Sekian, terima kasih. Thank you.
Questions from the media. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada semua peserta Kolokium Penyelidikan tahun 2021 yang sedang mengikuti acara ini secara maya di platform Zoom dan Facebook Live. Terlebih dahulu, saya ingin memperkenalkan diri saya. Saya Dr. Rina Haigers daripada Kluster Pembangunan Kepakaran akan berperanan selaku moderator bagi segmen kelima ini. Alhamdulillah pada pagi yang mulia ini dengan limpah kurnianya kita semua dapat berkumpul bagi menjayakan segmen kelima yang bertemakan takbir urus dan dasar awam. Ini merupakan satu tema yang cukup relevan yang tidak asing dengan perkhidmatan awam. Kerajaan juga sentiasa menitik beratkan amalan takbir urus yang cemerlang dan pelaksanaan dasar awam yang berkesan bagi meningkatkan sistem penyampaian perkhidmatan ke arah menjadikan Malaysia sebuah negara yang berdaya saing di arena global. Jadi dalam segmen kelima ini, sebenarnya kita ada 7 pembentang, namun seorang daripada pembentang kita tidak dapat hadir. Oleh itu, hanya 6, kita akan paparkan ketujuh pembentangan, tetapi yang berada secara fizikal di Dewan Baiduri ini pada hari ini ada 6 pembentang. Jadi para peserta juga boleh mengemukakan soalan di ruangan chat box. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya dengan sukacitanya menjemput pembentang pertama iaitu Encik Muhammad Mirza Abdullah dengan tajuk kajian Corporate Governance and Firm Performance in Malaysian Public Listed Companies. Silakan.
Assalamualaikum and a very good day to everyone. I'm Muhammad Mirza from Ministry of Rural Development. My topic is on corporate governance and firm performance in Malaysian public listed companies. My study focuses on the relationship between board diversity and directors' remuneration with firm performance. So this is the overview of my study. This study aims to analyze the relationship between corporate governance practices, which is the board diversity and directors' remuneration, and firm performance, which is the net profit margin and return on assets among Malaysian public listed companies. On board diversity, in MCCG 2012, recommendation 2.2, board of directors should establish a policy that promotes boardroom diversity and ensure women are being sought as part of its recruitment exercise. Board of directors should explicitly disclose in the annual report its gender diversity policies and targets and the measures taken to meet those targets. Meanwhile, in MCCG 2017, companies openly disclose their policies for appointing more women to the board, as well as set targets and measures towards meeting those targets. Large companies are expected to appoint at least 30% women into the boards. On directors' remuneration, in MCCG 2012, board should establish formal and transparent remuneration policies to attract and retain directors. Meanwhile, in MCCG 2017, fair remuneration is critical to attract, retain, and motivate directors and senior management, taking into account the complexity of the company's business and the individual's responsibility. Companies are also encouraged to make full disclosure by detailing the remuneration of each individual directors as well as member of senior management. On literature review, on corporate governance, a study by Mohan in 2018, CEO duality and board size found that there's a negative impact on firm performance. Another study by Velnampi in 2012 found that there's a positive relationship between corporate governance and firm performance. However, a study by Brown and Kaler in 2005 found that the relationship between corporate governance and firm performance is not significant. On board diversity, study by Corn Ferry in 2016 found that companies with at least 10% female directors perform better in terms of its ROA. While a study by Carter in 2013 found that board which consists of female and minorities has positive relationship with firm value. Another study by McKinsey in 2015 found that companies practicing gender diversity perform better in financial returns above national industry median. On directors' remuneration, study by Razali in 2018 found that there's a positive relationship between remuneration and firm performance. Study by Rampling in 2011 found that there's a high correlation between remuneration with firm performance. On net profit margin, study by El Matari in 2014 found that there's a great significance between corporate governance and performance measurement. Meanwhile, Yasser and Tebang and Mansour in 2011 found that there's a positive relationship between ROE and NPM with corporate governance elements. On ROA, the same study by Al Matari in 2014 noted that the performance measurement such as ROA is widely used to measure firm performance. Also, a study by Brown and Kaler in 2005 used ROA to measure financial performance for their analysis. In addition, Jacqueline and Joel also used ROA in analyzing firms' performance. On the population and sample size, the sample is on the top 100 listed companies, excluding banks and financial institutions. However, among the 100 listed companies, only the top 50 were analyzed, and out of 50, only 43 have complete data. And my observation is between 2013 and 2017. On the data collection method, observation is through collection of companies' annual report. On the variables, directors' composition, directors' remuneration, and the links to firm performance, which is calculated based on
NPM, and ROA. My dependent variable is ROA and ROE. Meanwhile, my independent variable is director's remuneration, female director for the firm, and the firm size. My hypothesis development, the first one is there is a significant relationship between female board of directors and firm's ROA. Another hypothesis is there is a significant relationship between female board of directors and firm's NPM. My next hypothesis is there is a significant positive relationship between directors' remuneration and firm's ROA. And finally, there is a relationship between directors' remuneration and firm's NPM. My study also includes influence of institutional investor. Examples of institutional investor includes the Employees Provident Fund, Retirement Fund, which is KUAP, Amanah Saham Bumi Putra, and Khazanah Nasional. So based on my study, I found that EPF invested in 25 out of 43 companies being analyzed, which accounts to 58% of the total companies being analyzed. The second one is on the list is Amanah Saham Bumi Putra, which consists of 26% out of the 43 companies. Next one is KUAP, whereby they invested in 23% or 10 companies out of the 43 companies being analyzed. And finally, Khazanah Nasional, which invests in 5 out of the 43 companies being analyzed. I also did analysis on the percentage of companies without female directors for a number of years. From my analysis, there are about 4 companies out of 43 which doesn't have any female directors for the 5 years being analyzed. Meanwhile, there are 6 out of 43 companies who did not have any female directors for 4 years. And 3 out of 43 companies didn't have any female directors for 3 years. The summary of my study is female directors, there is a positive correlation with NPM and ROA. Meanwhile, on directors' remuneration, found that there's a positive correlation with NPM, but a negative correlation with ROA. So the limitations of my study, the study was only limited to top 100 Malaysian public listed companies from 2013 to 2017 and excludes financial institutions. Not all company annual report are available in the Bursa Malaysia website. Some are not updated both in Bursa website as well as the company's own website. Time frame of the study is only 5 years. Another one is adoption of MCCG was not mandatory prior to 2017, and not many companies fully adopt the recommendations in MCCG. Another limitation to my study is that more variables should be used to increase the number of, and also to increase the number of observations. My recommendation is to study more independent variables to have a better picture of the relationship, to increase the samples or observations and increase years of observations from 5 years to 10 years, and to analyze types of decision made by female directors and its impact towards performance of company. Another point is to study on the range of remuneration between directors in the same industry. This is to have a clear distinction according to size of company in terms of its market capital and types of industries. And finally, I would recommend to analyze involvement of institutional investor and its relationship with corporate governance practices and impact on firm performance. So the importance of my study and its implications towards government policy. The study can be applied to government-linked companies. It is not only for the public listed companies. We can also use the study to look at how women directors
can improve the performance of government-linked companies. Another importance of the study is to strengthen dasar wanita negara, whereby there is a policy on having at least 30% women at decision-making level. Another important point is we can also improve on the MCCG to review the Companies Act 2016, whereby we make it mandatory to amend the Companies Act 2016. Another point is to improve on the MCCG, whereby we can review the Companies Act 2016 and make it mandatory through amendment of the Companies Act of 2016, and to make it a requirement in Bursa Malaysia, whereby we can make it a mandatory policy where necessary or where government sees fit. And finally, institutional investor controlled by government, especially Khazanah Nasional and EPF, controlled by government, can lead the way in terms of acting on policy called by the government, especially on remuneration quantum and the number of women directors. Thank you. Terima kasih diucapkan bagi pembentangan oleh Encik Muhammad Mirza sebentar tadi. Walau bagaimanapun kerana Encik Mirza tiada di sini bersama-sama kita, maka kita akan skip sesi soal jawab. Dan seterusnya saya jemput Puan Nurul Hafizah binti Ngatman untuk membentangkan kajian penyelidikan beliau di peringkat sarjana yang bertajuk Driving Towards Ethical Public Procurement, a Case Study of Education Public Agency. Dipersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurul Hafizah binti Ngatman. Kini sedang bertugas di Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Negeri Melaka. Pada hari ini saya akan membentangkan kajian saya yang bertajuk Towards Ethical Case Study of Education Public Agency. Baik, sebelum itu saya kongsikan dahulu pernyataan masalah untuk kajian saya ini. Yang pertama, Organisation for Economic Cooperation and Development OECD pada tahun 2016 telah melaporkan bahawa perolehan kerajaan adalah aktiviti kerajaan yang paling terdedah kepada korupsi. Yang kedua, mantan Ketua Audit Negara menganggarkan sehingga 30% daripada jumlah keseluruhan projek kerajaan Malaysia mengalami kerugian akibat daripada korupsi. Dan yang ketiga, Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia pada tahun 2019 melaporkan bahawa 46.3% daripada 4,860 individu yang ditahan sepanjang tahun 2014 sehingga 2019 adalah penjawat awam yang melaksanakan perolehan kerajaan. Ketiga-tiga pernyataan masalah ini membuktikan bahawa polisi dan proses perolehan kerajaan sedia ada tidak menjamin tahap transparansi perolehan kerajaan. Kita sedia maklum bahawa perolehan kerajaan dijalankan secara atas talian melalui sistem e-perolehan, yang mana kita tahu objektif utamanya adalah untuk membendung aktiviti korupsi dan seterusnya meningkatkan tahap transparansi perolehan kerajaan. Namun begitu, mengapa masalah ini masih berlaku? Oleh kerana itu, kajian ini memfokuskan kepada dua objektif utama. Yang pertama, untuk mengenal pasti apakah faktor-faktor yang menyumbang ataupun mendorong kepada perilaku tidak beretika di dalam perolehan kerajaan. Dan objektif yang kedua, untuk mengenal pasti aktiviti perolehan kerajaan yang manakah yang paling berisiko untuk terdedah kepada perilaku tidak beretika. Kajian ini memfokuskan kepada satu kategori perolehan sahaja dan saya percaya hasil dapatan kajian ini nanti akan menyumbang kepada kajian-kajian pada masa akan datang. Saya juga percaya bahawa kajian ini boleh menyumbang kepada perkembangan teori sama ada dalam konteks yang sama ataupun konteks yang berbeza dan mampu membantu pembuat dasar ataupun pelaksana
untuk menambah baik polisi sedia ada ataupun merangka dan membangunkan polisi yang bersesuaian dengan perubahan arus semasa. Secara keseluruhan, saya yakin dapatan kajian ini boleh menyumbang kepada perolehan kerajaan yang efektif dan berkesan. Kajian ini mengadaptasi fraud diamond theory yang dibangunkan oleh Wolf dan Hermansen pada tahun 2004 dan juga skor model yang dibangunkan oleh Vosinas pada tahun 2019. Mengapa dua teori ini dipilih? Ini adalah kerana fraud diamond theory adalah teori yang sering kali dijadikan rujukan oleh pengkaji-pengkaji dalam tajuk korupsi. Manakala teori skor model pula dipilih kerana ia adalah teori terkini yang dibangunkan iaitu pada tahun 2019 dan ia relevan untuk dijadikan sebagai rujukan pada masa kini. Baik, fraud diamond theory terdiri daripada 4 elemen iaitu perceived pressure, opportunity, rationalization dan capability. Perceived pressure adalah tekanan yang diterima oleh pegawai yang melaksanakan perolehan kerajaan. Rustiari ini mengkategorikan perceived pressure kepada 3 kategori iaitu occupational pressure, economic pressure dan juga social pressure. Manakala opportunity adalah peluang yang dilihat oleh pegawai yang melaksanakan perolehan kerajaan akibat daripada kelompongan polisi dan juga proses perolehan kerajaan itu sendiri. Manakala capability merujuk kepada Wolf dan Hermansen, ia adalah kebolehan ataupun fungsi ataupun peranan yang dipegang oleh pegawai yang melaksanakan perolehan kerajaan yang mana ia tidak ada pada mana-mana pegawai yang lain. Manakala rationalization pula merujuk kepada Klonowski, ia adalah pemikiran yang ada pada pegawai yang melaksanakan perolehan kerajaan dan berhasrat untuk membuat perilaku tidak beretika. Ia adalah pemikiran untuk menghalalkan perilaku tersebut. Seterusnya ego merujuk kepada Vosinas, ia adalah satu perasaan yang kuat yang mendorong pegawai tersebut ke arah perilaku tidak beretika. Dan akhir sekali collusion merujuk kepada Vosinas, perilaku tidak beretika ini akan menjadi lebih mudah apabila ia dilakukan secara berkumpulan kerana kebarangkalian ia untuk diketahui akan menjadi lebih tipis. Kajian ini melibatkan 13 responden pada satu agensi yang melaksanakan perolehan kerajaan secara atas talian iaitu sistem e-perolehan. Temu bual secara bersemuka dijalankan dan identiti agensi dan juga responden adalah dirahsiakan. Baik, di paparan adalah dapatan kajian daripada 6 faktor yang dijadikan sebagai panduan di dalam kajian ini. 4 daripada teori fraud diamond theory adalah terbukti. Yang pertama, perceived pressure, occupational pressure dan juga economic pressure didapati wujud dalam kalangan pegawai yang melaksanakan perolehan kerajaan. Seterusnya, kelemahan dalam kawalan dalaman serta kekurangan penguatkuasaan audit membuka ruang kepada pegawai yang melaksanakan perolehan kerajaan untuk melakukan perilaku tidak beretika. Yang ketiga, di bawah capability, pegawai yang melaksanakan perolehan kerajaan mempunyai peranan tertentu di dalam sistem perolehan yang mana peranan ini tidak dipegang oleh mana-mana pegawai yang lain. Oleh itu, kebolehan ataupun kapasiti pegawai itu membuka ruang kepada pegawai tersebut untuk membuat perilaku tidak beretika. Di bawah elemen collusion, didapati bahawa opportunity, capability dan collusion mempunyai hubungan yang sangat berkait rapat. Dan perkara ini sangat merisaukan apabila sekelompok pegawai yang melaksanakan perolehan kerajaan bersekongkol untuk melakukan perolehan secara tidak berintegriti. Selain 4 elemen ini, kajian ini berhasil menemui penemuan baharu, iaitu yang pertama, time constraint. Kajian ini mendapati bahawa kekurangan masa menjadi salah satu faktor yang mendorong kepada pegawai untuk membuat perilaku tidak beretika, seperti contoh sikap bias dan juga favoritism. Yang kedua, addiction.
kajian ini mendapati bahawa pegawai yang melakukan perkara tidak beretika cenderung untuk mengulanginya lagi dan mempunyai sifat ketagihan susulan daripada perilaku tidak beretika sebelum ini yang tidak tertangkap. Yang ketiga, religious faith. Baik, kajian ini mendapati bahawa responden percaya pegawai yang melakukan perolehan kerajaan dan mempunyai kepercayaan agama atau dalam erti kata lain tahap keimanan yang tinggi cenderung untuk kurang melakukan perilaku tidak beretika. Namun begitu, elemen ini didapati masih baru lagi dan mempunyai peluang yang sangat besar untuk kajian pada masa akan datang. Elemen religious faith ataupun pegangan kepada agama yang kuat ini adalah dapatan kajian yang telah dilakukan oleh SPRM sebelum ini. Paparan adalah ringkasan kepada faktor yang telah dijelaskan sebentar tadi. 4 faktor yang diadaptasi daripada fraud dormitory dan score model berserta dengan 3 elemen penemuan baharu kini menjadi 7 faktor yang menyumbang kepada perilaku tidak beretika dalam perkhidmatan awam. Model ini dinamakan sebagai heptagon model. Seterusnya, kajian mendapati bahawa responden percaya bahawa aktiviti perolehan kerajaan yang paling berisiko adalah berlaku semasa jemputan iklan kepada para pembekal. Ini bermakna hanya pembekal yang telah disaring ataupun dipilih terlebih dahulu dijemput untuk menyertai perolehan kerajaan tersebut. Namun begitu, sebahagian daripada responden pula berpendapat aktiviti perolehan kerajaan yang paling berisiko adalah berlaku semasa pemilihan pembekal oleh panel pemutus. Panel pemilih yang tidak beretika dan mempunyai kepentingan peribadi cenderung untuk membuat keputusan tidak berlandaskan kepada kepentingan perkhidmatan awam. Dapatan kajian tersebut dizahirkan melalui gambar rajah seperti di paparan. Paparan adalah keseluruhan dapatan hasil kajian ini. Ketujuh faktor iaitu perceived pressure, addiction, opportunity, capability, time constraint, religious faith dan juga collusion didapati adalah faktor yang menyumbang dan mendorong kepada perilaku tidak beretika dalam perkhidmatan awam. Dan ketujuh faktor ini didapati berisiko untuk wujud semasa jemputan iklan kepada pembekal dan juga semasa pemilihan kontraktor oleh panel pemutus. Kesimpulan yang boleh dibuat berdasarkan dapatan hasil kajian ini adalah pernyataan pertama dan kedua adalah seperti yang telah saya jelaskan sebelum ini. Perilaku tidak beretika dalam perolehan kerajaan boleh mengakibatkan kegagalan sistem pengurusan dan seterusnya menghancurkan sistem tadbir urus secara keseluruhan. Oleh itu, tindakan drastik dan efektif perlu diambil oleh agensi berikut. Yang pertama, SPA dan GPA dalam pengambilan serta latihan dan pembentukan penjawat awam beretika. Seterusnya, Kementerian Kewangan Malaysia untuk mengenal pasti ruang dan peluang yang boleh diambil oleh penjawat awam dan kontraktor yang tidak beretika dalam perolehan kerajaan. Pemimpin-pemimpin dalam perkhidmatan awam perlu menjadi contoh kepada pegawai yang berintegriti. Dan akhir sekali, SPRM perlu meletakkan usaha yang lebih lagi terhadap aktiviti pencegahan berbanding pemulihan dan penangkapan. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih kepada Puan Hafizah atas pembentangan. Saya walau bagaimanapun saya ada satu soalan yang saya nak ajukan. Bagaimana baru-baru ini Malaysia dari segi indeks persepsi rasuah kedudukan Malaysia telah jatuh sebanyak 7 tangga daripada kedudukan ke-57 pada tahun 2020 daripada kedudukan ke-51 pada tahun 2019 dan kajian indeks persepsi rasuah ini dibuat di kalangan 180 negara dan Malaysia kedudukannya makin menurun ke kedudukan ke-57. Jadi bagaimana hasil
dapatan kajian Puan Hafizah ya dapat dikaitkan ya dengan CPI ini. Apa pandangan Puan? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Dr. Rina atas soalan tersebut. Okey, sebenarnya corruption index ini ada juga saya nyatakan di dalam kertas kajian saya. Yang mana kita lihat pada tahun 2017 Malaysia berada di ranking 62 dengan skor 47. Kemudian pada tahun 2018 ranking itu turun 61, which is good lah. Semakin ranking itu sedikit nombornya, itu bermakna bagus. Namun begitu walaupun ranking kita turun bagus, tetapi skor masih sama pada 2 tahun itu, 2017 dan 2018. Kemudian pada tahun 2019, seperti yang Dr. Rina sebutkan tadi, ranking kita turun banyak, 51, which is so much improvement. Namun pada tahun 2020, ranking itu naik. Bermaksud tak baguslah, iaitu pada rank 57. Okey. Jadi kita lihat kat sini perubahan itu naik dan turun. Ya. So berdasarkan hasil dapatan kajian yang telah dikongsikan sebentar tadi, kita dapat lihat the bottleneck, apa faktor, dan sepanjang proses perolehan kerajaan itu sendiri kat mana dia punya titik kelemahan. Jadi saya fikir sebagai pengkaji dalam konteks ini kita dapat lihat kat mana yang patut kita perbaiki. Agensi yang telah dinyatakan dalam segmen kesimpulan saya tadi mungkin boleh ambil perhatian dan polisi sedia ada itu ditambah baik dengan secara libat urus dengan pelaksana secara menyeluruh. Ya. Itu saja. Terima kasih, Doktor. Okay, terima kasih. Okay. Right, saya rasa kita move on to our third presenter. Saya menjemput Encik Muhammad Rafizal bin Muhammad Yusof untuk membentangkan kajian sarjananya yang bertajuk Mekanisme Pengrekrutan Pekerja Asing di Malaysia. Kajian kes perbandingan mekanisme agensi pengrekrutan dan mekanisme kerajaan dengan kerajaan G2G. Dipersilakan Cik Rafizal. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Rafizal bin Muhammad Yusof daripada Pejabat Pembangunan Negeri Pulau Pinang daripada Jabatan Perdana Menteri. Terima kasih kepada pihak Intan yang telah menjemput saya pada sesi pembentangan kali ini untuk membentangkan tesis sarjana saya. Baik, tajuk tesis saya berbunyi Mekanisme Pengrekrutan Pekerja Asing, Kajian Kes Perbandingan Mekanisme Agensi Pengrekrutan dan Mekanisme Kerajaan dengan Kerajaan ataupun yang kita panggil sebagai G2G. Pengrekrutan pekerja asing sudah pastinya akan melibatkan migrasi yang kita takrifkan sebagai satu bentuk mobiliti ruang yang berlaku melibatkan perubahan tempat tinggal untuk suatu jangka masa. Migrasi ini sudah pastinya akan memerlukan platform untuk memudah cara perpindahan tempat asal ke tempat yang baru. Justru itu, agensi pengrekrutan dan mekanisme G2G telah dikenal pasti sebagai salah satu platform yang akan memudah cara perpindahan tersebut. Sedikit latar belakang, Malaysia merupakan tumpuan negara destinasi pekerja asing di rantau ASEAN. Berdasarkan laporan International Labour Organization ILO, sebanyak 60% populasi migrasi negara-negara ASEAN telah tertumpu ke Malaysia. Pada tahun 2015, Datuk Seri Richard Riyad Jaim, mantan Menteri Sumber Manusia,
menyatakan bahawa terdapat 6.7 juta pekerja asing di Malaysia, mewakili 20% daripada penduduk asal. Kemasukan pekerja asing ini, tuan-tuan dan puan-puan, memberi impak positif dan juga impak negatif. Kemasukan pekerja asing ini memberi impak positif dan negatif kepada negara destinasi. Antara impak positif pekerja asing tersebut ialah pekerja asing mempunyai komitmen yang tinggi disebabkan keluarganya telah ditinggalkan di negara asal dan kadar upah yang lebih murah, tahan lasak, berani, disiplin, sanggup bekerja dalam kategori 3D, iaitu dirty, difficult and dangerous. Manakala impak negatif yang telah dikenal pasti ialah pengangguran rakyat tempatan akan meningkat, kadar jenayah akan meningkat, ketirisan wang keluar negara juga akan terjejas dan kesihatan rakyat tempatan akan diperjudikan. Ini akan menyebabkan kesan sosio-budaya jangka masa yang panjang. Tuan-tuan dan puan-puan, Amerika Syarikat dan United Kingdom walaupun mempunyai pengalaman dalam mobiliti rentas sempadan yang luas, namun belum berjaya mewujudkan satu dasar yang holistik. Topik pengurusan migrasi justru itu sentiasa menjadi satu topik yang menarik untuk diterokai. Lambakan pekerja asing di dalam negara memberi impak ekonomi, sosial dan perundangan. Mekanisme agensi pengrekrutan yang telah diamalkan di Malaysia pada masa ini seolah-olah tidak dapat membendung isu-isu pekerja asing di dalam negara, khususnya berkenaan dengan lambakan pekerja asing. Statistik menunjukkan keberadaan pekerja asing dalam negara secara purata adalah seramai 2 juta pada tahun 2010 sehingga tahun 2018. Pada tahun 2007, The Daily Star, akhbar harian Bangladesh melaporkan bahawa ada agensi pengrekrutan yang telah membawa masuk pekerja asing yang melebihi penawaran di dalam negara destinasi dan akhirnya menyebabkan mereka-mereka ini ditinggalkan merempat di KLIA dan juga di Lembah Kilang. Justru itu pada tahun 2009, kerajaan Bangladesh telah membekukan kemasukan pekerjanya dan hubungan diplomasi antara dua buah negara ini telah terjejas dan akhirnya menjejas imej negara. Pada tahun 2012, satu perjanjian telah dimeterai di mana kerajaan Bangladesh dan kerajaan Malaysia telah bersetuju untuk mengadakan satu MOU berkenaan dengan kemasukan pekerja asing Bangladesh melalui mekanisme G2G. Namun pada 2017, semua pengambilan pekerja Bangladesh di semua sektor diwajibkan untuk menggunakan sistem pengurusan pekerja asing yang telah dikatakan bertukar semula kepada platform agensi pengrekrutan di mana kos kemasukannya adalah sekitar RM15,000 sehingga RM18,000, iaitu kos yang berganda daripada kos yang asal. Bagi objektif penyelidikan, kajian ini akan mengenal pasti kelebihan dan kelemahan sistem pengurusan antara dua-dua platform, iaitu agensi pengrekrutan dan juga mekanisme G2G. Bagi sorotan karya kajian ini akan melihat kepada 4 dimensi secara holistik yang akhirnya akan membentuk kepada kepentingan kajian. Dari segi kekosongan dalam kajian ataupun research gap, kajian ini memberi fokus kepada sistem kemasukan pekerja asing di mana kebanyakan kajian telah memberi perhatian kepada pekerja asing daripada segi impak, daripada segi kesan, negara-negara sumber pekerja asing dan lain-lain. Kajian berkenaan sistem pengurusan pekerja asing jarang diberi perhatian. Justru itu kajian ini secara langsung melengkapkan korpus ilmu dalam aspek migrasi, seterusnya menjadi asas kepada penggubalan dasar kerajaan pada masa hadapan. Kajian ini akan menggunakan pendekatan teori migrasi rangkaian dan kajian ini mengakses kedua-dua konsep Agunias pada tahun 2009 dengan melihat penilaian daripada segi fungsi ataupun value dan kos. Fungsi akan meneliti pembekalan maklumat, hubungan majikan pekerja, kesesuaian
kerja, logistik, asal, transit dan destinasi. Manakala daripada sudut kos akan meneliti daripada segi charge, yuran dan juga transaksi. Dan akhirnya kajian ini telah melihat 3 peringkat penghijrahan, iaitu peringkat sebelum, peringkat selepas dan kepulangan yang mengambil konsep daripada Kim pada tahun 2015. Bagi skop kajian ini hanya melihat kepada pekerja asing Bangladesh sahaja, kerana hanya pekerja asing warga Bangladesh yang mempunyai pengalaman 2 platform, iaitu kemasukan melalui agensi pengrekrutan dan juga kemasukan melalui mekanisme G2G. Dan kaedah kualitatif, iaitu metodologi dominan bagi kajian ini, pengkaji telah menjalankan in-depth interview bersama pihak kementerian-kementerian yang terlibat dan juga agensi-agensi yang berkaitan. Dan bagi kaedah kuantitatif, iaitu metodologi yang menyokong metodologi dominan melalui survey kepada 100 pekerja asing yang masuk melalui agensi pengrekrutan dan juga 100 pekerja asing yang masuk melalui mekanisme G2G. Dan rujukan-rujukan lain adalah seperti dokumen kerajaan, laporan-laporan perpustakaan, laporan surat khabar dan sebagainya. Bagi ringkasan penemuan, kajian ini telah mendapati bahawa yang pertama, dasar kerajaan telah berubah tanpa mendapat maklum balas daripada pihak-pihak yang terlibat, khususnya daripada pihak majikan dan juga daripada pihak pekerja. Jadi kajian ini telah mendapatkan input yang formal dan mendapatkan maklum balas daripada pihak-pihak yang berkenaan. Yang kedua ialah berkenaan dengan pihak kementerian dan juga pihak majikan lebih cenderung kepada mekanisme agensi pengrekrutan kerana bebanan tugas pada skala yang besar dan memudah cara aspek pengurusan dan juga komunikasi. Malah agensi pengrekrutan ini dikatakan mempunyai akses yang lebih luas. Mereka boleh mencapai dan mencari calon-calon pekerja asing di kawasan pedalaman dan mendapatkan calon yang lebih ramai. Dan juga agensi pengrekrutan ini dikatakan lebih berpengalaman dan juga lebih cekap. Walaupun demikian, kita perlu akui bahawa terdapat juga kesan-kesan negatif bagi agensi pengrekrutan, iaitu daripada segi kelemahan yang pertama, mereka ini adalah terdedah kepada risiko dan ketirisan. Mereka ini berpeluang untuk memanipulasikan yuran kemasukan pekerja asing, mengeksploitasikan pekerja dan apa yang lebih menyedihkan ialah dapatan kajian ini mendapati bahawa agensi pengrekrutan mengsapkan perkhidmatan mereka dan menyalahgunakan kuasa yang telah diturunkan kepada mereka. Namun demikian, pihak pekerja mengutamakan kos yang munasabah dan pengurusan mekanisme yang dipercayai dan telus dan mereka telah memilih untuk menggunakan mekanisme agensi G2G. Namun, mekanisme G2G ini mempunyai kelemahan iaitu aksesnya adalah terhad dan pegawai-pegawai kerajaan yang terlibat jika mereka menguruskan pekerja asing melalui mekanisme G2G, ini adalah kerana padanan majikan dan pekerja adalah lebih efektif menggunakan mekanisme G2G. Dan mekanisme ini dipercayai kerana mereka telah menggunakan ataupun mereka ini disaring oleh ahli-ahli jawatan kuasa yang terdiri daripada pegawai-pegawai kerajaan. Malah mekanisme G2G ini mengenakan cas yang berpatutan, mereka lebih telus dan juga berkebajikan. Malah perbandingan G2G Malaysia dan APS Korea di peringkat struktur pentadbiran sebelum dan semasa kemasukan adalah sama. Cuma EPS Korea mempunyai kelebihan dari segi pembangunan kendiri pekerja asing yang pulang ke negara asal. Mereka terpaksa menanggung beban kerja yang tinggi. Bagi norma-norma antarabangsa, kedua-dua platform ini telah mengikut garis panduan ILO. Malah EPS Korea telah dikatakan sebagai G2G, amalan terbaik yang diiktiraf oleh ILO. Perbandingan G2G Malaysia dan EPS Korea pula di peringkat struktur pentadbiran. Justru itu, kajian ini telah memberi tanggapan berkenaan sistem kemasukan pekerja asing yang ideal, iaitu
sistem kemasukan pekerja asing ini perlu mempunyai kos yang munasabah ke atas majikan dan pekerja. Kerana pekerja asing Bangladesh yang telah menjual tanah, tanaman, pinjaman terikat dengan pembayaran semula. Jadi perkara ini telah menjadi pendorong ataupun telah menjadi faktor utama untuk mereka tinggal lebih lama walaupun setelah tamat tempoh. Dan inilah faktor yang menyebabkan parti ataupun pekerja asing tanpa izin di negara ini bertambah. Yang keduanya, tiada manipulasi dan berorientasikan keuntungan. Jika kedua-dua platform, agensi pengrekrutan dan mekanisme G2G ini mempunyai tidak berorientasikan kepada keuntungan, malah lebih fokus kepada kebajikan pekerja-pekerja, sudah tentu inilah yang akan menjadi pilihan mekanisme yang terbaik. Dan akhirnya sumbangan dan kepentingan kajian ini sebagai asas kepada dasar sistem kemasukan pekerja asing di masa hadapan agar hubungan diplomasi negara destinasi dan sumber akan menjadi harmoni. Terdapat banyak lagi cadangan penyelidikan pada masa hadapan memandangkan proses migrasi ini adalah satu bidang yang menarik untuk diterokai. Salah satunya adalah untuk mengadaptasikan Happy Return Program yang telah diamalkan di dalam sistem EPS Korea, di mana jawatan kuasa dibentuk di peringkat kerajaan, malah mereka ini akan membantu untuk meningkatkan pembangunan kendiri, memberi latihan perniagaan, berhubung dengan syarikat-syarikat Korea yang telah bertapak di negara asal pekerja asing bagi tujuan mengisi pekerjaan ataupun menjadi penterjemah dan sebagainya. Justru itu saya akhiri pembentangan saya ini dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak kementerian, khususnya Kementerian Sumber Manusia dan juga Kementerian Dalam Negeri dalam mendukung kajian ini dan telah membantu memberikan input-input yang berkaitan. Terima kasih. Okey, terima kasih Cik Rafizan. Saya tertarik dengan apa yang Cik Rafizal highlight tadi yang berkaitan dengan employment permit system yang diamalkan di Korea Selatan . Boleh tak Cik Rafizal elaborate ataupun huraikan sedikit keistimewaan employment permit system yang diamalkan oleh South Korea? Silakan. Terima kasih Dr. Moderator. Terima kasih kepada pihak Intan kerana menjemput kami membentangkan tesis. Okey, terima kasih atas soalan tadi Dr. Moderator berkenaan dengan EPS Korea. Kalau kita lihat EPS Korea ini yang pertama sekali sistem ini telah diiktiraf sebagai amalan terbaik dalam G2G oleh ILO dan sistem ini dia lebih berpengalaman kerana dia menawarkan memberi peluang kepada 16 negara sebagai Korea sebagai negara destinasi. Tapi Malaysia cuma membuat pilot project dengan Bangladesh pada tahun 2012. Jadi salah satu keistimewaan bagi EPS Korea ini ialah dia membenarkan untuk pekerja-pekerja asing ini menukar sektor pekerjaan dan dianya lebih fleksibel. Tapi apa yang saya nak tekankan berkenaan dengan EPS Korea ini ialah cara dia memantapkan sistem kepulangan di peringkat selepas penghijrahan, Dr. Rina. Kerana apabila dia mengenalkan Happy Return Program, maksudnya dia telah menjaga kebajikan pekerja-pekerja ini untuk kembali ke negara asal dan dengan secara tidak langsung pekerja-pekerja ini mereka akan dapat kawal supaya tidak kembali ke negara destinasi itu secara haram. Jadi seperti yang saya telah berikan contoh tadi, dalam masa 6 bulan satu jawatankuasa akan dibentuk untuk memantau pekerja-pekerja yang akan tamat tempoh. Jadi mungkin negara Korea ini sebab dia dapat menghadkan kuota pekerja asing di negaranya, jadi dia dapat membentuk satu jawatankuasa untuk memantau. Jadi dalam masa 6 bulan ni dia akan panggil untuk membuat penilaian pekerja-pekerja asing ini dan siapa yang kurang kemahiran akan diberi latihan sehingga kan diberikan penawaran latihan untuk memulakan perniagaan di negara asal.
Dan sekiranya mereka ini ada kemahiran tertentu untuk menjadi penterjemah, mereka akan diperkenalkan kepada syarikat-syarikat yang bertapak di Korea, syarikat-syarikat Korea yang bertapak di negara asal mereka untuk diberikan peluang pekerjaan. Jadi inilah satu sistem yang perlu kita adaptasi, Dr. Ina, di Malaysia. Saya rasa saya agak berminatlah dengan topik ni, jadi saya nak lontarkan lagi satu soalan ya. Boleh ya? Boleh, Dr. Ina, boleh. Okey, secara ringkas ya, mohon cadangkanlah kepada kerajaan ya langkah penambahbaikan ya untuk tempoh masa singkat serta jangka masa panjang ya bagi mendapatkan pendatang asing dengan izin ya daripada Bangladesh, serta bagi mengelakkan pekerja asing Bangladesh ini menjadi mangsa kepada sindiket agensi pengrekrutan pekerja asing yang tidak bertanggungjawab. Ya. Terima kasih atas soalan Dr. Ina. Jadi seperti yang saya telah bentangkan dalam slide saya tadi, maksudnya apabila agensi pengrekrutan ni, kajian ini Dr. Ina kita tidak pinpoint yang mana satu mekanisme yang terbaik. Tapi kita memberi kekuatan dan juga kelemahan antara dua-dua mekanisme ini kerana tidak semestinya satu mekanisme yang diamalkan dalam satu negara itu adalah terbaik untuk negara yang lain pula. Maksudnya kita sendiri kena mengakses dan menilai apakah ciri-ciri mekanisme yang terbaik untuk negara kita. Jadi untuk itu saya pun suka untuk saya quote pengarah eksekutif Persekutuan Majikan Malaysia Datuk Syamsuddin Badan yang mengatakan bahawa proses kemasukan pekerja asing sekarang ini melalui banyak proses dan melibatkan banyak pihak sehingga menimbulkan kepincangan. Jadi inilah ruang di mana yang kita perlu kurangkan ketirisan dalam memilih mekanisme yang terbaik. Jadi kajian ini telah mengambil maklum balas, majikan, pihak kerajaan, NGO, pihak kedutaan, dan yang paling penting pengkaji telah turun ke ladang-ladang untuk menemu bual pekerja-pekerja warga Bangladesh. Dan kalau kita lihat daripada segi rumusannya, pihak majikan ini lebih cenderung untuk menggunakan agensi pengrekrutan. Tapi pihak pekerja, dia lebih cenderung untuk menggunakan mekanisme G2G. Jadi hampir ke semua responden yang telah ditemu bual bercakap berkenaan dengan kos. Jadi kos ini adalah satu faktor yang amat penting untuk kita lihat supaya kos ini dapat dinilai semula dan diberikan satu kos yang munasabah dan memenangi semua pihak. Kerana jika pekerja asing membayar dengan harga yang mahal untuk ke negara destinasi, mereka akan terikat dengan komitmen pembayaran balik dan mereka lebih cenderung untuk tinggal dalam negara asing negara destinasi walaupun telah tamat tempoh kerana mereka ingin membayar balik hutang-hutang yang telah dipinjam untuk masuk ke negara destinasi. Jadi yang seterusnya mungkin Dr. Ina kita boleh memantapkan proses peringkat selepas penghijrahan yang seperti yang saya terangkan tadi dengan mengadaptasi Happy Return Program, dan kita perlu menggalakkan warga-warga tempatan di dalam sektor-sektor pekerjaan yang berkenaan kerana ini adalah selari dengan dasar semasa termasuk meneliti semula keperluan tenaga asing supaya kita dapat kurangkan pekerja asing ini di dalam negara. Terima kasih, Dr. Ina. Terima kasih Cik Rafizal. Okey, seterusnya saya rasa saya jemput Puan Suzy anak Ambin ya, yang buat masa ini sedang bertugas di Jabatan Audit Negara untuk membentangkan kajian sarjana yang bertajuk Antecedents of Intention to Adopt Audit Recommendations Among Public Sector Auditees. Dipersilakan. Salam sejahtera. Terima kasih saya ucapkan kepada pihak Intan kerana menjemput saya untuk membentangkan tesis sarjana saya. Saya Suzy Anak Ambin, kini berkhidmat di Jabatan Audit Negara.
Izinkan saya untuk meneruskan pembentangan ini dalam bahasa Inggeris memandangkan tesis saya telah dihasilkan dalam bahasa Inggeris. Ladies and gentlemen, my master research entitled Antecedents of Intention to Adopt Audit Recommendation Among Public Sector Auditees. Ladies and gentlemen, based on the annual audit reports issued by National Audit Department of Malaysia, Jabatan Audit Negara, financial management in federal ministries and departments are unsatisfactory. Among the audit issues raised by National Audit Department are improper payments, poor contract administration, work, supplies, and services rendered by suppliers were not in accordance the specifications stipulated in government contracts and efficiency in the collection of government revenues. None of these issues are new. Audit recommendations serve as critical inputs for improving public sector governance and helping public sector organizations to take immediate corrective actions for the weaknesses and deficiencies highlighted by auditors. Why auditees were unable to fully adopt the prior year's audit recommendations? So my master research employ theory of planned behavior to examine whether auditees' attitude towards audit's recommendations, subjective norm, and perceived behavioral control influence their intention to adopt audit recommendation. This study contributes to the growing body of knowledge in theory of planned behavior in the public sector setting in Malaysia, provide insights for federal departments to formulate a comprehensive strategy to ensure that auditees implement audit recommendations suggested by auditors and explore how attitude, subjective norm, and perceived behavioral control affect auditees' intention to adopt audit recommendation, particularly at departmental level. Under literature review, I will explain briefly about hypothesis development, research framework, and definitions of arrival. According to theory of planned behavior, the more favorable the attitude and subjective norm, and the greater the perceived behavioral control, the stronger should be the intention of a person to perform the behavior in question. Therefore, 3 hypotheses were proposed in this study as shown on the screen. The research framework was built to test the direct relationship between intention to adopt audit recommendations and the 3 variables: attitude, subjective norm, and perceived behavioral control. Auditors' intention to adopt audit recommendation is expected to lead to the successful implementation of audit recommendation. Used as dependent variable, intention to adopt audit recommendation is defined as willingness of auditees to make efforts to improve the financial management in the organizations by implementing audit recommendations stated in the audit reports. For the independent variables, attitude refers to perception of auditees on the importance of audit recommendations to improve management efficiency, cost savings, and enforce compliance with government regulations. Subjective norms, on the other hand, refers to auditors' perception on the mechanism used by Finance and Accounts Committee to monitor the implementation of audit recommendation. This study used Finance and Accounts Management Committee as reference group for subjective norm. For perceived behavioral control, this study employ measurement items for self-efficacy.
Self-efficacy refers to the degree to which individuals perceive themselves as efficacious and capable. In the context of this study, it refers to how the auditees see themselves as capable to implement the audit recommendation. Now let's move to the research methodology. This study adapted measurement items by Noor Anita and Muhammad Mohit 2017 to measure intention, attitude, and subjective norm. It also replicated the original construct developed by Cass and Burke to measure perceived behavioral control. Survey question A were distributed to 228 public sector auditees in the selected federal departments in Sarawak, Malaysia. A total of 200 written questionnaires were analyzed by using SPSS and Smart PLS, and 72% of the auditees participated in this study were grade 22 and above, attached to finance, accounts and administration sections, with majority of them held the current position for at least 5 years. The result of part coefficient using Smart PLS software is 0.761, which implies 76.1% of variance in auditees' intention to adopt audit recommendation can be explained by attitude, subjective norm, and self-efficacy, while predictive relevance of 0.662, demonstrating that attitude, subjective norm, and perceived behavioral control have strong predictive relevance for auditees' intention to adopt audit recommendations. Statistical analysis prove the proposed hypothesis. The outcome of the hypothesis testing shows that attitude, subjective norm, and perceived behavioral control have significant positive effects on auditees' intention to adopt audit recommendation. This study contributes to the body of theoretical knowledge. It addresses the issue of under-authorization in public sector auditing research by testing theory of planned behavior in the public sector auditing context. This study also contributes to the betterment of managerial practices for Malaysian public sector, particularly at departmental level. So the first hypothesis result implies that auditees perceive that audit recommendations are important for the departments to improve management efficiency, cost saving, as well as enforce compliance with government regulations. Top management may emphasize the importance of audit recommendations by keeping proper documentation on the recommendations and analyze the impacts of the audit recommendation on management efficiency, cost saving, and compliance with government regulation. Besides, the Malaysian public sector also may consider to include implementation of critical audit recommendation as key performance indicators for accounting and finance staff. Auditors also play an important role in managing the perception of auditees towards the importance of audit recommendations. Auditors need to strengthen the communication skills so that they can convey the audit recommendation to the auditees in a constructive manner during a meeting. This includes avoid providing negative remarks that make auditors feel that the auditors are fault finders rather than adding value to the work. H2 result implies that auditees' perception on the role of Finance and Accounts Management Committee in monitoring and implementation of audit recommendation has positive influence on auditors' intention to adopt audit recommendation.
The role of Finance and Accounts Management Committee at departmental level has to be enhanced in monitoring the audit issues raised by auditors. Finance and Accounts Management Committee also should provide continuous assistance to the government department in ensuring that the audit recommendations can be implemented successfully. Perhaps Ministry of Finance might consider to relook at the existing circular that related to Finance and Accounts Management Committee, since the result of this study confirmed that auditors have the perception that the Finance and Accounts Management Committee are able to influence their intention to adopt audit recommendations. The result of the third hypothesis shows that this study is consistent with past studies where perceived behavioral control in the context of this study, self-efficacy has significant effect on behavioral intention. Therefore, auditors need to be trained with the right skills and knowledge as the capabilities will determine how much efforts they will expend to adopt audit recommendations. Since this study only employ quantitative research, it doesn't provide sufficient details of the situation that influence the implementation of audit recommendation in Malaysian public sector. It is suggested that further research to be conducted using combination of both quantitative and qualitative research methods. It is advisable for the interview question to be prepared based on the outcome of the questionnaire survey and Auditor General's status reports on unresolved audit issues to capture the root cause for the repetitive audit findings. In conclusion, auditors' attitude, subjective norm, and perceived behavioral control have significant positive influence on their intention to adopt audit recommendation. Major players, including the top management, auditors, important reference groups, and auditors play important role to mitigate the issue of failing to implement audit recommendations. Last but not least, this study also provides insights for agencies and the Malaysian government to formulate a comprehensive strategy to ensure full-scale implementation of audit recommendations, which at the end will help the Malaysian government to improve financial management and accountability that eventually leads to the good public governance practice in Malaysia. Thank you. Right. Thank you for that presentation, Puan Suzy. But I was wondering, because in the ministries we all have our unit audit dalam to actually assist in ensuring that all these teguran audit to be rectified and all that. So I was wondering whether, because I understand that this research of yours actually contribute more on the theoretical part of the audit recommendations in seeing the auditees' behaviors and all that. But because our ministries and agencies, they have their own internal audit. So what is your opinion on this? Thank you. Thank you, Dr. Rina. So in my my research, first of all, I want to explain why I chose Finance and Account Management Committee, which we all know is Jawatan Kuasa Pengurusan Kewangan and Account, because my research focused at departmental level, the responsibility centers, or what we know as pusat tanggungjawab.
So they are those who really spend at the departmental level. So if we compare with the accounts, audit committee, okay, if we relook at the Treasury circular, I think PS 3.2, if I'm not mistaken, the audit committee is formed at the ministry level. So, and then the function of the audit committee, one of it is to monitor the audit reports issued by the internal audit departments and the auditor general department. But even though we have these audit committees, if we read any of us read the auditor general reports, we will notice that none of the issues raised are new. Okay, for example, one of our headlines now after the presentation of the Auditor General reports in last September, U-Custom, if you ever heard, it has been becoming the headlines. So one of the issue is the systems doesn't fully function as it's supposed to be. Okay, meaning the system is not developed 100% follow the actual specifications as agreed in the government contract. So my focus of my research is to get the opinion of the auditors. As we know, at the responsibility centers of pusat tanggungjawab, and in my case, I study those at the state of the Sarawak. So do they really, what do they really think about the audit confession? Because some of the audit report, they do also do the auditing at the responsibility centers level. But why these things still happen again and again and again? So I try to get the answer from the auditors itself, meaning those on the ground. So what they see is because those at the pusat tanggungjawab, responsibility centers, they don't attend the audit committee meeting. They are not there. But every federal department, even at the departmental level or the pusat tanggungjawab, they must have jawatan kuasa pengurusan kewangan and account. So based on the theory, okay, I studied what the auditors think about the JPKA, okay, jawatan kuasa pengurusan kewangan. So what they think is based on the perception, the belief that the JPKA, okay, or the Financial Accounts Management Committee can influence the intention to adopt audit recommendation. So among my research question is, what do they think? So in my research question, I do ask that what do they think about the committee? So one of the among those answers, most of them they believe that the audit committee, the JPKA, okay, the Finance and Accounts Management Committee should should provide or should appoint officers in charge to adopt the recommendation. And the other thing is among it to discuss the preventive and corrective action. This is the focus is different from the audit committee at the ministry level. This one at the responsibility center level. So most of my auditors, they believe that the JPKA, the Finance and Accounts Management Committee, should provide continuous assistance to the department, okay, to influence them to adopt audit recommendation. Why I say this? Because if we see Jabatan Audit Negara, they are doing auditing based on sampling. It's not 100%. But all of us knows that Auditor General reports are accessible to public. So
every year Auditor General issued the report, but it shows that the auditors doesn't learn, because if they are not being audited, they don't read the audit report. So my focus here, I also want to educate the auditors that they should use the audit reports as one of the tools, and it can be used as a training material, okay, for the auditors to learn from other people's mistakes and adapt. So maybe the Finance and Accounts Management Committee, even though the audit issues are not happening in their own department, but the findings in the audit report can be used as a benchmark, okay, to ensure that what happened in other departments, other ministries, not happening in their department. So that's all my opinion. Thank you for the elaborated clarification. I also picked one interesting point in your conclusion slide. Okay, you said in your third bullet point in conclusion that this study will also provide for the Malaysian government to formulate a comprehensive strategy to ensure full-scale implementation of audit recommendations, to improve on the public governance practice in Malaysia. So could you briefly describe here or elaborate how your research findings could actually translate into this comprehensive government strategy that you actually pointed out in your conclusion slide? Thank you. Thank you, Doctor. So what I meant by this study provide insights for agencies and the Malaysian government to formulate a comprehensive strategy to ensure full-scale implementation of audit recommendations to help to improve financial management and accountability in Malaysian public sector. So that's why I do elaborate just now that we might also look at our current circular related to Finance and Accounts Management Committee, PS 5.1, okay, which because the auditors in the study, they believe that the Finance and Accounts Management Committee will affect the decision in adopting the audit recommendation. So, and then when I say adopting the audit recommendations, it doesn't mean adopting only those recommendations that are related to their own departments. Means they can also adopt the audit recommendations that were raised in other departments and other agencies. So how we want to make sure that all the auditors, okay, all the government the agencies, so particularly the federal departments, because my study focused on federal departments, implement this audit recommendation. So that's why we can see that that's why those involved, okay, the government agency need to think what strategy is it. We want to revise the existing circular, perhaps. We may also internally, those government agencies, they may also, they can formulate a strategy that can be used internally only within the department or within the ministry. So that means the full scales mean adopting not only the audit recommendation related to their own ministry, but to adopt if there's any issues that raised in other federal departments. Okay, federal departments or ministries, and then when they relook, study back, okay, they have an assessment of their own organization. Does this thing happening in my department? If this thing happened, but just because they are not being audited yet, they should use that recommendation
to make immediate corrective action. You don't have to wait until you are being audited by auditors, then only you can make improvements. So that is my suggestion. Thank you, Puan Suzy. Seterusnya kita saya menjemput pembentang kelima kita, iaitu Dr. Syamila binti Yaakob yang bertugas di Jabatan Kerja Raya di bawah Kementerian Kerja Raya untuk membentangkan tajuk kajian PhD beliau yang bertajuk Developing a Building Deterioration Prediction Model for Public Schools in Peninsular Malaysia. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Saya Surveyor Dr. Syamila binti Yaakob dari Jabatan Kerja Raya Malaysia, Kementerian Kerja Raya. Dan tajuk pembentangan kajian saya pada pagi ini adalah berkenaan dengan Developing a Building Deterioration Prediction Model for Public School in Peninsular Malaysia. Dan ini merupakan outline isi kandungan berkenaan dengan pembentangan saya pada hari ini. Okey, sebagai latar belakang kajian, okey, yang mana ada 3 aspek utama yang perlu kita utamakan, di mana kepada situasi, komplikasi dan juga kepada implikasi kepada kerajaan secara keseluruhannya. Yang pertama adalah berkenaan dengan situasi semasa yang mana kecacatan dan keusangan pada bangunan. Yang kedua, komplikasi daripada situasi yang berlaku menyebabkan kerosakan ataupun kecacatan bangunan menjadi semakin serius dan boleh menyebabkan kegagalan pada bangunan. Dan implikasi secara keseluruhannya ia akan meningkatkan kos penyelenggaraan dan boleh memendekkan jangka hayat bangunan, keusangan bangunan dan juga kepada keselesaan, keselamatan kepada pengguna. Dan ini secara tidak langsung akan menyebabkan peningkatan kepada tahap tekanan dan juga kesihatan, juga menyebabkan kadar produktiviti akan menurun. Seterusnya adalah berkenaan dengan penyataan masalah, di mana penyataan masalah melibatkan yang pertama, amalan. Okey, amalan semasa pengurusan aset ataupun penyelenggaraan bangunan kerajaan di Malaysia, adakah menepati ataupun secara sistematik. Okey, jadi masalah yang pertama adalah amalan semasa yang diamalkan di Malaysia adalah kekurangan pemantauan yang secara komprehensif dan juga sistematik. Ini adalah disebabkan oleh kebanyakan penyelenggaraan yang dilaksanakan adalah secara ad hoc. Itu yang kedua lah. Dan yang ketiga, disebabkan oleh amalan semasa. Okay, amalan semasa ini telah menyebabkan bangunan-bangunan semasa mengalami kecacatan dan keusangan yang serius dengan kadar yang cepat. Okay, dan sehubungan dengan itu, kadar keusangan ini dan juga kerosakan ini menyebabkan kerosakan bangunan, jangka hayat bangunan, kos penyelenggaraan bangunan menjadi semakin tinggi. Seterusnya adalah berkenaan dengan bangunan sekolah. Okay, bangunan sekolah, sekolah awam. Kenapa? Kenapa senario bangunan-bangunan ini adalah dipilih? Okay, ini adalah memandangkan bangunan-bangunan sekolah di Malaysia merupakan bangunan yang paling besar ataupun banyak stok yang berada di Malaysia, iaitu milik Kementerian Pendidikan Malaysia, yang mana menerusi data ataupun mengikut data yang diperolehi daripada MIS daripada KPM menunjukkan bahawa nombor ataupun jumlah keseluruhan sekolah di Malaysia pada tahun 2016 itu 2016 berjumlah 10,180 premis, yang mengandungi 160,000 blok bangunan seluruh Malaysia, di mana kadar penggunaan pelajar pada sekolah melibatkan 4.8 juta. Dan ia merupakan kebanyakan bangunan-bangunan sekolah ini telah pun berusia lebih daripada 45 tahun ke atas. Jadi persoalannya di sini,
bagaimanakah keadaan keseluruhan bangunan-bangunan sekolah ini diuruskan di Malaysia? Bagaimana? Adakah kita mengetahui kebanyakan bangunan ini adalah diuruskan dengan baik, ataupun telah disenggara dengan baik oleh pihak yang berkenaan? Menurut kajian, kebanyakan bangunan-bangunan sekolah yang ada di Malaysia ini adalah kebanyakannya adalah mengalami kerosakan fizikal yang sangat-sangat tidak memuaskan. Dan itu telah diaudit lah, telah diaudit pada tahun 2014, dan kajian-kajian lain juga menunjukkan bahawa bangunan-bangunan sekolah ini adalah berada dalam keadaan yang sangat tidak memuaskan. Dan yang ketiga, kebanyakan bangunan-bangunan sekolah ini adalah masih lagi di bawah amalan penyelenggaraan yang tidak sistematik, yang mana telah menyebabkan kos penyelenggaraan ataupun kos pembaikan setiap tahun meningkat. Dan seterusnya adalah kajian ini, kajian tujuan kajian dan juga objektif kajian adalah untuk menghasilkan Building Deterioration Prediction Model, iaitu model jangkaan, analisis model jangkaan, di mana model ini adalah digunakan untuk menjangkakan keadaan bangunan berdasarkan kepada jumlah kerosakan bangunan yang ada. Yang pertama sekali adalah untuk mengenal pasti faktor-faktor yang menyumbang kepada kerosakan bangunan. Yang kedua adalah untuk menyiasat keadaan fizikal bangunan sekolah melalui sistem-sistem pemeriksaan bangunan yang ada ataupun yang telah digunakan oleh JKR. Dan yang ketiga adalah untuk memastikan mengetahui perhubungan, perhubungan antara faktor yang menyebabkan kerosakan dan juga keadaan bangunan, faktor utama yang signifikan yang boleh diatasi dan yang boleh dikenal pasti bagi mengatasi masalah kerosakan bangunan. Dan yang keempat adalah untuk membangunkan model jangkaan kepada keadaan bangunan. Jadi jangkaan output yang diperolehi daripada objektif kajian yang pertama sekali adalah senarai faktor-faktor yang menyebabkan kerosakan bangunan. Jadi faktor-faktor ini adalah penting bagi tujuan penambahbaikan dokumen kerajaan. Yang kedua adalah kompilasi kepada keadaan penarafan bangunan secara keseluruhan. Di mana kita akan dapat mengetahui keadaan-keadaan sebenar bangunan-bangunan yang ada di Malaysia, terutama untuk bangunan sekolah. Dan yang ketiga adalah untuk mengenal pasti faktor-faktor yang signifikan antara kecatatan bangunan dan juga keadaan bangunan. Dan yang keempat adalah persamaan, persamaan regresi yang menunjukkan bahawa jangkaan kepada jangka hayat ataupun keadaan bangunan dapat dijangkakan dalam tempoh yang tertentu bagi memastikan pelaksanaan penyelenggaraan dapat dilaksanakan dengan baik dan dijangkakan untuk tahun-tahun berikutnya. Seterusnya adalah berkenaan dengan kerangka teoretikal. Kerangka teoretikal ini adalah dikaji untuk memastikan bahawa faktor-faktor ini adalah sebenarnya berkaitan antara satu sama lain dan ia memberi impak kepada keadaan keseluruhan kepada bangunan, di mana faktor-faktor yang telah dibuat kajian terbahagi kepada tiga, iaitu faktor teknikal, dan yang kedua adalah faktor persekitaran, dan yang ketiga adalah faktor pengguna. Dan mediating variables, iaitu pemboleh ubah untuk mediating ini telah dikaji sebanyak 62 jenis kecatatan bangunan telah dikenal pasti, termasuk untuk kecatatan mekanikal dan juga elektrikal. Seterusnya berkenaan dengan metodologi kajian, di mana metodologi kajian ini melibatkan 303 jumlah bilangan bangunan sekolah di Malaysia, yang mana kajian ini menggunakan dua kaedah, iaitu kualitatif dan juga kuantitatif. Jadi cerapan data ini telah menggunakan building condition assessment tools ataupun peralatan yang telah dibangunkan oleh JKR,
di mana analisis yang diperolehi daripada Building Condition Assessment Rating System ini juga dikaji di dalam SPSS dan juga verifikasi pengesahan kepada penemuan adalah melalui semi structure interview ataupun menggunakan temuduga lah dengan pakar, dan secara keseluruhan penemuan dan juga analisis yang diperolehi akan disimpulkan dan akan dicadangkan kepada cadangan kepada pembangunan model jangkaan untuk analisis regresi pada kondisi bangunan. Okay, seterusnya adalah ringkasan kepada penemuan kajian. Jadi ringkasan kepada penemuan kajian ini melibatkan kepada 4 objektif kajian yang mana sebagai conclusion ataupun penutup kepada objektif yang pertama di mana didapati 21 faktor yang mempunyai perhubungan yang signifikan, yang mempunyai perhubungan memberi kerosakan pada bangunan dari 29 faktor yang telah dikaji di dalam kajian. Manakala untuk kajian, objektif kajian yang kedua, penarafan yang diperolehi daripada penyiasatan keseluruhan 303 bangunan yang mana 72.67% didapati keadaan bangunan sekolah adalah berada dalam keadaan yang sederhana. 21.67% berada dalam keadaan yang kritikal. Hanya 5.33% mempunyai keadaan yang sangat baik dan 0.33% mempunyai keadaan yang sangat kritikal. Manakala untuk kajian objektif yang ketiga, faktor yang mempunyai perhubungan, perhubungan yang kuat di antara keadaan keseluruhan bangunan dan juga kerosakan bangunan adalah sebanyak 6 faktor yang melibatkan faktor penyelenggaraan, vandalism, waterproofing, lab kekurangan ataupun pemantauan, pembersihan dan juga pengguna. Dan manakala untuk objektif nombor 4 sebagai penutupnya, pemboleh obah telah membuktikan bahawa hanya 3 faktor yang mempunyai faktor yang signifikan kepada kerosakan bangunan, iaitu waterproofing, itu lapisan kalis lembab, yang kedua adalah penyelenggaraan dan yang ketiga adalah pembersihan. Dapatan kepada kajian ini telah ditambah baik di dalam garis-garis panduan yang berkuat kuasa yang melibatkan yang pertama sekali adalah berkenaan dengan Perintah Am bab E klausa 27 yang mana telah menyatakan bahawa Jabatan Kerja Raya ini adalah bertanggungjawab untuk melaksanakan pemeriksaan bangunan kerajaan seluruh Malaysia setiap tahun. Daripada punca kuasa inilah sebenarnya penambahbaikan yang perlu dilaksanakan berdasarkan kajian bagi memastikan pelaksanaan penyelenggaraan bangunan-bangunan kerajaan terutama bangunan sekolah dapat diuruskan dengan baik. Dan seterusnya adalah kepentingan kajian dengan pembangunan peralatan ataupun tool yang signifikan dalam pelaksanaan operasi penyelenggaraan. Yang pertama sekali adalah disebabkan oleh isu-isu tadi, isu dan juga kajian-kajian permasalahan yang diperolehi, dan cadangan daripada kajian adalah pembangunan sistem yang perlu dibangunkan bagi mempercepatkan proses pelaksanaan pemeriksaan. Dan juga bagi mempercepatkan ataupun meminimalkan penggunaan keperluan sumber bagi memenuhi keperluan ataupun permohonan pelanggan. Dan yang ketiga adalah Building Condition Assessment Rating System adalah merupakan sistem yang dibangunkanlah untuk meningkatkan keberkesanan pelaksanaan penyelenggaraan berdasarkan polisi pengurusan aset kerajaan. Seterusnya adalah kepentingan kajian kepada permohonan pelanggan, yang mana permohonan pelanggan ini telah meningkat dari tahun ke tahun yang melibatkan sebanyak 9,000 jumlah bangunan yang perlu diperiksa oleh JKR yang melibatkan Kementerian Kesihatan Malaysia, Jabatan Perkhidmatan Awam, Kementerian Kerja Raya sendiri dan juga Kementerian Pendidikan Malaysia, di mana ini menunjukkan bahawa kajian ini adalah relevan untuk dilaksanakan bagi memenuhi keperluan pelanggan. Dan seterusnya adalah
Kepentingan kajian ini dan hala tuju pembangunan dan juga penambahbaikan kepada dasar kerajaan kepada 3 perkara di mana perkara ini telah ditetapkan di dalam pelan strategi operasi Kementerian Kerja Raya dan juga pelan strategik Jabatan Kerja Raya. Yang mana yang pertama sekali adalah untuk meningkatkan keberkesanan penyampaian perkhidmatan kerajaan di dalam pengurusan aset dan juga penyelenggaraan bangunan. Yang kedua adalah untuk memperluaskan lagi penggunaan teknologi terhadap digitalisation kerajaan, inovasi terutama di dalam pengurusan aset kerajaan. Dan yang ketiga adalah untuk meningkatkan penyampaian perkhidmatan kerajaan dari segi keperluan sumber ataupun modal insan bagi memastikan penyampaian perkhidmatan kerajaan adalah mendapati dan juga boleh memberi kepuasan kepada pelanggan. Itu saja dan saya ucapkan terima kasih. Okey, terima kasih kepada Dr. Syamila. Kita ada soalan ya daripada yang kita terima daripada online ya, daripada chat. Soalannya adalah lebih daripada 20% bangunan sekolah dengan kondisi poor dan very poor. Adakah ini tidak membahayakan keselamatan anak-anak kita yang bersekolah? Silakan Dr. Syamila. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Dr. Moderator dan terima kasih juga kepada penonton-penonton secara online. Jadi bagi menjawab berkenaan dengan keadaan sekolah yang poor, very poor, berkenaan dan kaitannya dengan keselamatan. Jadi sebenarnya bangunan-bangunan kerajaan, sekolah yang dibina ni adalah life cycle of the asset dia, jangka hayat dia adalah lebih daripada 50 tahun dari segi keutuhan struktur. Okay, jadi dari segi keutuhan struktur bermakna, okay, kalau kita nak kata bangunan tu akan runtuh, memang dia tak runtuh lah. Dari segi keselamatan untuk struktur memang tidak membahayakan. Tetapi keadaan yang menunjukkan very poor and poor di sini adalah keadaan kerosakan dan kecacatan bangunan tu isah. Yang mana yang melibatkan kulat, okay, tingkap pecah, pintu pecah, meja pecah dan sebagainya. Okay, jadi sebenarnya kalau secara keseluruhan ya, anak-anak kita ni masih lagi bersekolah lah. Okay, kita tengok masih lagi bersekolah dan keadaan bagi setengah-setengah sekolah adalah masih lagi terkawal. Okay, terkawal dari segi integriti struktur dan dia tidak membahayakan lah. Jika ada membahaya, tindakan segera akan diambil sebenarnya untuk mengatasi masalah yang berlaku. Terima kasih Dr. Syamila. Kita ada terima satu lagi soalan ya daripada Puan Marina Abdullah Sani melalui Zoom. Dan soalannya berbunyi, kajian ini boleh diaplikasi kepada hospital-hospital kerajaan? Okey, bagi menjawab soalan Puan Marina Abdullah, sebenarnya kajian ini boleh dilaksanakan dan diaplikasikan kepada hospital-hospital kerajaan. Dan Jabatan Kerja Raya sebenarnya untuk makluman ya, Jabatan Kerja Raya sebenarnya telah berurusan dan telah bermesyuarat dengan pihak bahagian kejuruteraan Kementerian Kesihatan lah untuk melaksanakan pemeriksaan bangunan dengan menggunakan kajian ini. Okey, bagi mengenal pasti 21 hospital seluruh Malaysia dengan menggunakan kajian ini dengan melaksanakan BCA bagi penentuan kerja-kerja pembaikan dan juga penyelenggaraan yang komprehensif bersama dengan anggaran kos yang sewajarnya lah. Itu Pemerintah boleh pakai dan kita dalam proses Kementerian Kesihatan telah berbincang lah dengan JKR untuk pelaksanaan pemeriksaan ini. Sekarang ni soalan daripada saya, Dr. Syamila. Okey, untuk objektif kajian yang kedua, di mana 65 bangunan didapati critical condition, dia punya keadaan tu, dan satu bangunan in a very critical state,
Jadi soalan saya, adakah stakeholder kepada bangunan-bangunan ni telah dimaklumkan ya berkaitan status ya keadaan bangunan ni, dan sama ada supaya kita dapat ambil tindakan ni lah untuk penyelenggaraan yang berkaitan lah, supaya tindakan dan permohonan bajet untuk maintenance dapat kita mohon ya. Silakan Doktor. Okay, terima kasih Dr. Rina. Jadi untuk berkenaan dengan objektif kedua lah, dapatan daripada kajian ya. Sebenarnya dapatan ini telah dibentangkan ya sebenarnya secara keseluruhan kepada pihak Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi berkenaan dengan keadaan sekolah dan juga apakah faktor-faktor sebenarnya yang mempengaruhi, yang memberi kadar kerosakan yang tinggi dan apakah tindakan yang perlu diambil. Okey, jadi kami saya di JKR telah bertanggungjawablah untuk memastikanlah perancangan kita telah mengadakan courtesy visit ataupun bermesyuarat bersama dengan pihak KPM untuk merancang pelaksanaan pemeriksaan dengan menggunakan sistem ini bagi keseluruhan sekolah di seluruh Malaysia yang melibatkan 170,000 blok bangunan dalam tempoh 5 tahun. Jadi 5 tahun ni tak habis sebenarnya. Kalau 5 tahun ni tak habis dan kita dengan kapasiti tenaga Jabatan Kerja Raya yang sedia ada. Jadi oleh itu bangunan-bangunan ini akan dirancanglah dengan baik bersama pihak KPM dan mengikut criticality. Maknanya mengikut criticality ini adalah berdasarkan dapatan tadi, berapakah bilangan yang sangat baik, bilangan baik, sederhana, kritikal dan juga kritikal, dan bersama-sama dengan usia bangunan. Usia bangunan, ada bangunan yang more than 50 tahun ataupun 45 tahun akan diberi keutamaan disebabkan oleh kadar keusangan, dan ada bangunan-bangunan yang baru dibina juga akan diberi keutamaan berdasarkan pemeriksaan mengikut criticality. Dan yang seterusnya adalah berkenaan ketetapan scope identification untuk pelaksanaan kerja-kerja pembaikan. Yang mana ini akan berkaitan dengan anggaran kos dan juga bajet-bajet untuk penyelenggaraan yang akan dilaksanakan oleh KPM selaras dengan keadaan bangunan. Dan seterusnya adalah berkenaan dengan permohonan. Jadi kalau berdasarkan kepada perbentangan tadi, jumlah permohonan KPM kepada JKR berjumlah untuk tahun ini saja 2021 berjumlah 7,098 bilangan premises yang berjumlah 49,000 blok yang perlu diperiksa oleh JKR. Jadilah itu yang sebenarnya tindakan yang telah diambil berdasarkan kepada kajian ini untuk mempercepatkan dan juga untuk memastikanlah ketetapan dan juga skop-skop yang dihasilkan untuk pelaksanaan pembaikan dapat dilaksanakan dengan sistematik. Itu saja. Kita ada terima lagi satu soalan ya melalui atas talian untuk Dr. Syamila. Soalannya adalah masalah waterproofing adalah masalah yang boleh diatasi dengan pemeriksaan dan senggaraan berjadual. Di manakah masalah sebenar yang menyebabkan perkara ini masih berlaku? Berkenaan dengan masalah waterproofing masalah waterproofing ni mempunyai jangka hayat. Jangka hayat pemasangan dan sebagainya. Bangunan itu itself lah. Jadi betul dapat diatasi dengan pemeriksaan secara berjadual. Kebanyakan bangunan kerajaan adalah disenggara adalah secara ad hoc. Maknanya kalau sekolah ni kalau kita lihat tidak ada satu organisasi jabatan lah yang khusus untuk melaksanakan kerja-kerja penyelenggaraan bagi bangunan sekolah. Yang untuk sekolah ni kita tengok kebanyakannya ada cikgu yang menjaga bangunan sekolah itu itself dan dia tidak mampu untuk melaksanakan pemeriksaan dan senggaraan berjadual.
Okey, jadi ini adalah berkenaan dengan keperluan human resource kat sini. Okey, di mana dia berlaku tu, satu kita tengok tadilah faktor-faktor tadi. Yang pertama faktor teknikal in terms of pemasangan pun kurang pemantauan dari segi pemantauan, pemasangan dia akan menjadi isu juga kepada kerosakan pada waterproofing. Yang kedua environmental, expose, panas dan sebagainya, itu adalah disebabkan oleh persekitaran. Dan yang ketiga human to itself, yang mana untuk penggunaan dan juga siapa yang jaga bangunan, lapse of maintenance. Okey, itu yang menyebabkan dia tetap masih berlaku lah. Terima kasih. Ini soalan ni a bit futuristic. Apakah faktor-faktor yang dipertimbangkan dalam menetapkan seni bina reka bentuk sekolah-sekolah kerajaan? Wajarkah seni bina future school diubah daripada reka bentuk semasa? Silakan Doktor. Okey, terima kasih atas soalan futuristik ni. Okey, untuk mengubah features. Jadi untuk reka bentuk bangunan ni sebenarnya dia sepatutnya perlulah maintainability, maknanya mudah untuk disenggara. Bangunan-bangunan kerajaan ni sebenarnya telah direka untuk mudah disenggara. Kalau kita katakanlah untuk for the future, untuk futuristik sekolah dan sebagainya, perlu dipastikan, bukan tak boleh, perlu dipastikan apakah kaedah-kaedah design for maintenance. Okey, jadi design for maintenance perlu diterapkan, perlu diserapkan dan perlu di-apply di dalam proses reka bentuk. Okey, jadi maknanya dalam proses reka bentuk ini perlu mengenal pasti kalau kita nak menghasilkan reka bentuk yang futuristik. Jadi bentuk futuristik itu adalah boleh disenggara. Maknanya tak adalah maknanya for example lah kita buat bangunan yang bentuk slating and so on, tapi kita tidak fikir apakah kaedah penyenggaraan yang sesuai untuk maintain bangunan. Boleh buat cantik-cantik tetapi skop dan juga keperluan design for maintenance perlu diterapkan ke dalam reka bentuk yang perlu yang diinginkan lah. Okay, Dr. Syamila, I think last question from me ya. Okay, dalam kita punya ni tadi saya noted building condition assessment rating system ya ataupun BCAS ya. Apakah standard skill ya yang diguna pakailah buat masa ini ya? Adakah dia berdasarkan point ataupun adakah dia degrade melalui alfabet ya A, B? Mungkin doktor boleh huraikan apa kelebihan ya pemilihan skill-skill yang berbeza ini dan apa yang kita gunakan di Malaysia. Silakan. Okey, untuk building condition assessment rating system ni, skala yang kita gunakan adalah alfabet lah. Okey, skala keseluruhan di mana untuk penarafan BCAS secara keseluruhan adalah berdasarkan kepada dua assessment, iaitu penilaian keadaan bangunan yang menggunakan skil 1 hingga 5 dan tindakan, keutamaan tindakan penyelenggaraan juga menggunakan 1 skil hingga 5. Di mana skil-skil ini akan dianalisis melalui analisis metrik. Okey, analisis metrik ini dia akan berdasarkanlah penentuan kepada point weightage. Okey, jadi point weightage at the end penarafan tu kita akan dapat A, B, C, D dan E. Okey, dan seterusnya adalah ada penilaian risiko. Okey, di dalam tu ada penilaian risiko di dalam BCAS. Penilaian risiko ini adalah berbentuk point. Okey, berbentuk point di mana yang menentukan tahap risiko pada bangunan sama ada risiko sederhana, risiko ekstrim dan juga risiko tinggi dan juga risiko ekstrim. Yang tu kita menggunakan point. Secara point lah untuk menentukan tahap keselamatan pada bangunan. Terima kasih Dr. Syamila atas pembentangan yang baik. Okey, seterusnya saya jemput ya Puan Arbayah binti Cik Rahim untuk membentangkan kajian sarjana beliau yang bertajuk A Systematic Review of Lean Healthcare Intervention in Emergency Department. Silakan.
Assalamualaikum and great day. I am Arbaiyah binti Cik Rahim, currently working as an IT officer in Mampu. Thank you for the opportunity given to me to present in 2021 Research Colloquium organized by Intan. Today, I will walk you through my master's project paper entitled A Systematic Review of Lean Healthcare Intervention in Emergency Department. So this presentation will cover 4 main areas, which consist of first, introduction, second will be the research methodology, third is finding, and finally will be the conclusion. So did you know the triage colors consist of red for critical, yellow for semi-critical, and green for non-critical? According to 2018 annual report by our Ministry of the Health, there is an increasing trend in emergency department admission from the year 2015 to 2017. So what is lean? Based on research paper by Womack and Jones 1996, lean is described as improvement methodology adopted from Toyota Production System, TPS, which includes the principles, methods, and tools to improve process efficiency by removing wasteful steps. So Lean Healthcare initiative was launched to the Ministry of Health Hospitals in the Public Service Delivery Transformation Framework back in September 2013, as illustrated in this diagram. The first departments involved in lean healthcare intervention was the Department of Oncology and Orthopedic in Hospital Sultan Ismail, where we can see the improvement in the average waiting time in both departments. Hospital Sultanah Aminah and Hospital Tuanku Ampuan Rahimah participated later in 2014, followed by emergency department and medical wards for 15 hospitals nationwide in 2015. So what do researchers say? As we can see in this slide, these 3 researchers from different parts of the world highlighting the same issue that happened in the emergency department, which is overcrowding issue in emergency department. And the study shows that a lean technique was implemented in order to overcome the issue. So the problem statement for this project paper is high congestion and long waiting time in the emergency department happens to be a worldwide concern, especially during peak hours. Therefore, it is significant to examine the effectiveness of lean healthcare intervention in the emergency department on managing the issue of overcrowding by exploring the recent literatures for in-depth understanding. Now, let's move on to 3 research objectives for this project paper as follows. We construct 3 research questions for this project paper. The first research question is lean healthcare implementation in emergency department reducing patients' waiting time? And the second one is, what are the challenges faced by the team during the lean healthcare implementation? And finally, the research question 3, what are the possible opportunities to improve services in the emergency department? So we are implementing a conceptual framework, which is the combination of Dona-Badian framework and also the Institute of Medicine framework. So Dona-Badian framework continues to be the conceptual basis of any plan for quality improvement and consists of 3 main components, which are structure, the accessibility of human, physical, and finance resources for healthcare, process, the treatment of health service delivered to the patient, and finally, the outcome, the subsequent consequence on the health of the patient or population. While IOM framework comprises 6 quality domains that covers a range of fundamental issues in order to deliver a high quality care by using precise instruments to measure the data availability and principal elements of the healthcare system, which include safety, effective, patient-centered, timely, efficient, and also equitable. Okay, for the research methodology, we are using the approach of qualitative research, and the method is systematic review with the technique of secondary data and also referred reporting item for systematic reviews and meta-analysis, also known as PRISMA. Okay, so this diagram is the summary of the 7 items of inclusion and exclusion criteria. For the eligible
inclusion studies were peer-reviewed journals or articles published in 2015 to 2019, and the selected publication must be in full text articles. The inclusion criteria also considered the publication with pre-post study design with full research articles. Other than that, the publication must comprise with the lean healthcare intervention and signifying the effective factor of success or failure. Meanwhile, the exclusion criteria, you can read through the list that I have here. Research design, preferred reporting items for systematic review and meta-analysis, PRISMA, is a minimum set of reports in systematic review and meta-analysis based on evidence. So the focus of PRISMA is on reporting randomized trial reviews, but it also can be used to report systematic review of certain types of research and also intervention evaluation. There are 4 stages in PRISMA protocols. Let's go one by one. So stage 1, identifying articles. For this project paper, we perform systematic searches in 5 databases, Elsevier, Medline, Web of Science, PubMed, and also Google Scholar. Second stage, article screening. At this phase, we remove any duplication and exclude records that met the exclusion criteria, lack of data, and also not relevant. While in stage 3, we made some assessment for full text articles, which exclude also any records that met the exclusion criteria, lack of data, and also not relevant at all. So finally, for the stage 4, we will analyze the final eligible articles remain. These slides represent the PRISMA diagram. 1,709 records were identified through databases searching, and 711 additional records acknowledged through other sources, summing up the record for screening to 2,420. So during stage 2, duplication of records were removed. In stage 3, there were articles excluded. And finally, the final eligible articles to be analyzed were 12. Okay. For findings, kindly note that we have 3 research questions for this project paper. For research question 1, is lean healthcare implementation in emergency department reducing the patient's waiting time? So the 12 pre-post study design research articles from the year 2015 to 2019 have revealed that lean healthcare intervention is reducing patients' waiting time and also length of stay in the emergency departments. So the time frame between the researchers is in between 4 to 28 months. There are 3 articles highlighted about structure advantages, which involve the increasing number of patients after the lean healthcare intervention, changes in staff allocation and knowledge, also the interface of the facility. Apart from that, 5 publications are highlighted on the process advantages, which comprises of non-value added reduction, value added time processes, and the satisfaction from the workers to provide a better quality of service to the patients. And finally, for the outcome, all 12 articles mention about decreasing patients' waiting time and also length of stay is reduced. For RQ2, what are the challenges faced by the team during the lean healthcare implementation? One article emphasized about the challenges in the context of structure, whereby there are times where the facility has inaccessible supplies when required. Staff were incapable to understand the new workflow and they were having such a difficulty to remove the old method and adapt with the new one. So apart from that, there are 2 articles that stress on the issues in the context of process, which happen that the organization failed to sustain the accomplished outcome and unable to deliver service based on the patient's value concept. One publication highlighted about the number of patients left being seen was increased due to unsatisfied patients. And finally, for research question 3, what are the possible opportunities to improve services in the emergency department? 5 articles have emphasized on the involvement from the top management, which is crucial to make sure that lean healthcare intervention in emergency department is a success. Those articles also mention about the application teamwork in managing the new daily routine and also
to provide privacy in structural environment. Besides that, there is also 5 publications discussed on the possible opportunity on the process, which involve the capability of the team to learn from the previous incident to reduce the rate of left without being seen. While 3 articles suggested on the department to do a survey on patients' journey in order for them to improve their service. Okay, for this project paper, we have 2 major limitations. The first one is it's only taken account only the pre-post case study. And the second one is we may have overlooked on data reported in non-English literature. Okay, for future works, there are 2 main suggestions. We should identify the comparison between the queue management handled by the public and private hospitals to overcome the patients or overcrowding issues in the emergency departments. And secondly is classifying good practice in public and private hospitals emergency department in order for both organizations to deliver the best service for the citizen. As for the conclusion, the intervention of lean healthcare in emergency department is improving the patient's flow, reducing the waiting time, and also the length of stay. In terms of policy implication, Ministry of Health should entertain the idea of having a general policy of lean healthcare for all clinical departments in all public hospitals, as it is already shown that could be reduced significantly the waiting time for treatment to be given to the patients. Okay, that's all from me. With that, I thank you. Assalamualaikum and have a great day, everyone. Okay, thank you, Puan Arbaya, for the insightful presentation. But I just wanted to actually understand, what actually motivated you to do a systematic review in the first place for your research, and what have you gained from using this approach, and who or what actually influenced you to actually undertake this sort of study? Okay. All right. Thank you, Dr. Rina, for the questions. First of all, I was working in hospitals, so that's why we actually can see that there are high congestion in the emergency departments. So that is actually what motivates me to do this kind of research. So for the systematic review, right? Systematic review, first of all, in my opinion, I believe that I should have a better understanding on what are the common matters that's actually discussed in other research studies, which is related to lean healthcare intervention in the emergency department. So what I actually gain is, first of all, when the emergency department team implemented the lean healthcare method, based on the pre and post study design, it shows that we actually can reduce the patient's waiting time, which can actually be useful for our emergency department to implement the lean healthcare in their emergency department, in our emergency department. Okay, when you say the lean healthcare in the emergency department, can you perhaps clarify more on what do you particularly mean by lean healthcare services? Okay. Remember what is lean,
right? The slide shows that what is lean. So lean is actually we taken out the waste which is not, it's not that unuseful steps, just that it's maybe it's not critical steps to be taken out inside the workflow, inside the flow in the emergency department. For example, let's see, in the green zone, right? When the patient arrive, so we are supposed to take, we are supposed to go to the registration, right? So maybe perhaps we can just do the triage there. So triage, then okay, once the MA or the nurses told, can see the patient's condition, which is okay, you are in the critical condition or in a yellow zone, so they can actually assign them to allocated zones. This is one of the maybe action can be taken with lean. So apart from that, we can actually, lean is, remember when the findings of the structure, for example, we, some of the emergency departments in other research articles, they said that they add up another structures, which is they add up consultation rooms. So consultation room is increased. So they have increased the number of the doctors inside the consultation rooms to make sure that the patient's flow is more. I mean, you know, you have options of more consultations room for the patients. Okay. Thank you, Puan Abaya. Thank All you. right. Okay. Right. Next. Oh, we have actually arrived to our final presenter. So I would like to call upon Puan Mastura binti Muhammad Dan to present her master's research entitled Issues and Challenges of Health Risk Management of Communicable Disease Amongst Foreign Workers in Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning. My name is Mastura binti Muhammad Dan. I am currently attached to the Ministry of Defence Malaysia since August 2020. My research title as a master's candidate for the Masters of Innovation and Technology Management was Issues and Challenges in Health Risk Management of Communicable Diseases Amongst Foreign Workers in Malaysia. Now, did you know, according to the World Health Organization, or WHO, tuberculosis is listed as one of the mortality and burden of diseases present in Malaysia. WHO reported there were more than 25,000 notified cases in the country in 2018. The national TB budget is domestically funded, and in 2018 alone, the amount spent for control and treatment was $16 million. Do take note, the 2 million foreign workers in Malaysia are legal or documented workers that are in the system. Their data are available and they have been certified fit to work by FOMEMA. In reality, however, there are unknown numbers of foreign workers as they are undocumented or, in other words, working in the country illegally. According to Sandra Ghani, foreign workers are at a higher risk of contracting and transmitting communicable diseases. While Moran states that foreign workers with communicable diseases poses a challenge to the host country's public health. Both Sandra Ghani and Morris agree that it is important for host countries to properly manage risks of imported communicable diseases through detection and control. There are, however, relatively few investigations conducted in Malaysia to explore the issues and challenges in managing health risks due to failed medical screening for migrant workers. In order to guide this study, two research objectives were defined, which are to explore and understand the issues and challenges in managing foreign workers that fail medical screening for VPTE applicants, and
to enhance the current guideline in an effort to reduce health risk of communicable disease from the perspective of public health management. In order to achieve the research objectives mentioned earlier, 3 main research questions were designed. The research questions for this study are: what are the issues and challenges in terms of health risk management? What are the challenges linked with the repatriation of migrant workers? To what extent is the system effective in managing foreign workers? Based on literature review done, response adaptation of risk management framework was adopted for this study. Risk management is a continuous management process with the objective of revealing potential hazards, identify and reduce risk control measures to eliminate or reduce harm. Elements of risk management comprises of risk analysis, risk evaluation, and risk control. An emphasis on risk analysis was made in the study. This is the overall process of foreign workers management, which was obtained from the Ministry of Home Affairs Malaysia. It starts from employers applying for quota to hire foreign workers, all the way until the workers return to their country at the end of their employment tenure. This is a simplified process flow for a worker to obtain their VPTE or work permit. It starts with the security clearance in their home country until the issuance of a VPTE and I-card in Malaysia. Do note, there is a time gap of 4 months between the biomedical screening at source country and at the first medical screening in Malaysia. By right, no discrepancies should occur. However, in that time frame, foreign workers are exposed to possible transmission of disease, or for a person to get infected with TB, as TB is an airborne disease. The study uses a qualitative approach, adopting a case study method. Technique of data collection were through semi-structured interviews and document analysis. Analysis of data obtained were through thematic analysis and document analysis. Data collection involved 2 phases. Upon receiving ethics approval from Medical Research Ethics Committee, documents were obtained from governing bodies. After reviewing the documents obtained, semi-structured interviews were conducted with the relevant bodies involved in foreign workers management. Respondents' inclusions are government officials and implementers with at least 10 years working experience with the management of communicable diseases and foreign workers, as well as the issuance of VPTE. The findings from this study will be presented according to the research questions mentioned earlier. For research question 1A, the attempt was to understand how far of a threat to the public in terms of health and health management does communicable disease presence among foreign workers have. In simpler terms, it is trying to figure out how much of a threat would foreign workers with communicable disease have towards the public. The terrometer was initially used to estimate the possibility of a terrorism attack after September 11th. Based on interviews conducted, it can be concluded currently the level is guarded, or in other words, moderate. However, there are reasons for concerns, for without proper management, the risk will increase. The cause for concern is not the documented workers, but rather illegal workers or UNHCR card holders. For documented foreign workers, they have been certified fit based on their FOMEMA medical screening. As for UNHCR card holder and illegals, they are either not being screened or they are runaways that have failed their medical screening. They work, live, and socialize with the general public in their day-to-day lives. The most worrisome part are those that have latent TB, as they are most of the time asymptomatic or they do not show any signs of having TB. And yet, TB is an airborne disease where anybody within a patient's vicinity have a chance of contracting it. Research question 1B looks at the precautionary measures to reduce possibility of transmission. Just like COVID-19, to break the chain is to eliminate as soon as possible those that have been affected. For the case of communicable diseases among foreign workers, it was suggested to minimize contact with the public prior to FOMEMA medical screening. Currently, the policy with regards to TB is screening only, which is done through chest X-ray. It does not involve confirmatory tests. Therefore, it is proposed that chest X-rays are done immediately within 48 hours of arrival and to eliminate the possibility of socialization and transmission. Foreign workers should be quarantined immediately upon arrival. Therefore, it is proposed that chest X-rays are done immediately within 48 hours of arrival, and to eliminate the possibility of socialization and transmission, foreign workers should be quarantined immediately upon arrival. This will actually solve 2 challenges faced currently.
First is the possible spreading of diseases that are airborne. And secondly, it will reduce the possibility of workers to run away when they are diagnosed to be unfit to work in Malaysia by FOMEMA. Research question 2 attempts at understanding the challenges to deport foreign workers that were found to be unfit due to medical conditions by FOMEMA. Based on interviews conducted, employees are to be sent back due to failure of FOMEMA medical screening and the non-issuance of VPTE to work in Malaysia. Due to the circumstances these workers have put themselves to work in Malaysia, going back to their home country within a month of arrival is not an option for them. If there are no demand for foreign workers, regardless of their documentation status, workers will not run away from their employers because there is a means for survival is what causes them to be bold and run away. Ladies and gentlemen, unlike documented foreign workers where the employers are responsible to provide accommodation for their workers, undocumented foreign workers do not have that luxury. Therefore, they will have to seek accommodation on their own. A responsible landlord would rent out their premises to use as accommodation or business premises to undocumented foreign workers. Research question 3 is with regards on the effectiveness of the system being used by governing bodies to manage foreign workers. Based on interviews, the current system, which is MyIMS, is fairly effective. However, active actions are needed to improve the aging system for societal well-being. As I have showed earlier in this presentation, there are a number of patch-on systems. 2 other systems are being used for medical screening of foreign workers. FWCMS for the biomedical at home country, FOMEMA used in Malaysia. Both these systems are linked to MyIMS where the rest of management of foreign workers takes place. Biomedical medical screening means biometrics, alter and fingerprints of the foreign workers are being scanned and their medical results will be transmitted online. For FOMEMA medical screening, once employers have registered their workers in MyIMS upon arrival, it will be linked to their biometrics information which has been captured. FOMEMA medical screening will be transmitted online as well. However, FOMEMA system allows for the change of medical screening results. Unfortunately, MyIMS more or less does not allow for VPTE revokement. There is no notification or alert in the system of any medical changes made for immigration officers to take the necessary actions. Even if there was, VPTE and iCard are being issued physically. These are the themes and sub-themes that I have found to emerge during analysis of the interview transcriptions. There were 3 main themes and a total of 10 sub-themes. To improve on foreign workers management, 2 main actions are recommended. First is for stringent actions towards employers employing and landlords renting premises to undocumented workers. And second is for the government to update on technology for the use of immigration officers, especially for monitoring and control purposes. This includes development of a new system, as the current system is already beyond optimization. And in line with that, the system should be able to revoke VPTE issued. In doing so, it is recommended the current iCard is to be replaced with a card that is equipped with a smart chip. Therefore, Immigration Department will require portable devices to read the iCards when they are doing monitoring or when they are conducting operations on the ground. Just like what is currently being enforced to identify those that are COVID-19 positive, it is also recommended for foreign workers that arrive to undergo a compulsory medical screening immediately upon arrival, as well as having the medical checkup. Perhaps to give some time for employers, only chest x-rays to screen for TB should be done immediately, while the rest of the medical checkups and tests can be conducted as they are being done currently, but within a lesser time, perhaps 14 days as being done by our neighboring country, Singapore. It is also suggested for medical screening to be infused with micro-credentials. For foreign workers management, we take it a step further where the medical centers can be monitored. To tie all this, policies with regards to employment tenures, requirements imposed on employers, medical screening, among others, needs to be analyzed and revised where necessary. As for finance, medical screening of foreign workers costs 190 ringgit for female and 180 ringgit for males. It is recommended that tuberculin skin tests are done and BCG are administered prior to travel to Malaysia. This is to reduce the possibilities of the workers to contract TB. Now, it is foreseen that there will be some resistance to adopt this as there will be additional costs to employers. However, employers will have to oblige if they are to hire foreign workers. Hiring foreign workers is not a right. It is merely a benefit that the government has given to employers when quotas to employ foreign workers are approved.
Employers should reduce their reliance on foreign workers. This is to ensure stability of the economy as well as work opportunities for locals. Hiring foreign workers is not necessarily cheap, but it is convenient for employers. Respondents state that foreign workers cannot go anywhere or change employments, or they will risk of being illegals here. So employers more often than not offer minimum wage regardless of the work involved. And of course, when better opportunities emerge, locals will go for that. Locals are willing to work as long as their welfare are being taken care of. For other sectors, automation within the processing line should be implemented. These are just two examples where reliance on foreign workers can be reduced. The third issue are human rights issues, with living condition being the main issue. Employers are required to provide accommodation for workers. More often than not, what happens is it is less than desirable. Foreign workers do not have the avenue to fight for their rights, or they are simply afraid. Therefore, it is recommended private agencies to house accommodation complexes which can be rented out to employers for their foreign workers. This is to address the substandard accommodations currently being provided for them. And of course, these accommodations should be monitored by the government to ensure the safety aspect as well as the cleanliness and well-being of the workers. With that, this is the proposed revised guideline for VPTE issuance. Most of the items here have been presented just now. The blue boxes are where new steps are proposed, while the yellow boxes with red fonts are where the improvements or enhancement towards the existing actions are being proposed. As far as the contributions of this research is concerned, there are two areas. First is in theory and knowledge. This research has presented the link between risk management and foreign workers management. Secondly, in practice, a revised framework for medical screening is proposed for policymakers and implementers' consideration. For future research, I would like to propose a policy analysis to be done with regards to the medical needs of foreign workers. The current policies that are in force could be reviewed, and recommendations are to be proposed based on the policy analysis conducted. Medical-related issues could also be explored in order to improve the health and livelihood of workers that are abroad for work. Other possible future research considerations could be to compare and contrast health programs between countries and the disease prevalence as a result of those programs. In conclusion, the government and employers are responsible and have their own parts to play in order to reduce dependency on foreign workers in the low and unskilled work sectors. For those foreign workers that are here, enhancements are necessary in their management to ensure their well-being are taken care of and their human rights are met. I have proposed a revised framework for medical screening and VPTE issuance as management of foreign workers that have failed their medical screening. With that, I conclude my presentation and thank you for your attention. Thank you, Puan Mastura, for the presentation. So, are there any questions from the chat box? None? Okay, then I'll proceed with my question. Okay, based on your data for your research, actually, these foreign workers, what's the percentage of them actually, contracting communicable disease, and especially in this case, TB, tuberculosis? And if, let's say, they do contract the disease after they have actually arrived in Malaysia, who is actually responsible to bear the treatment costs? Because normally for TB, the treatment length of treatment is quite long. And what actions are actually being taken? Are they being sent back home, or how is it? Could you please elaborate and describe? Thank you. Okay, thank you, Dr. Vina. Okay, basically for the first question, when you asked about the numbers of foreign workers that has contracted communicable diseases, okay, the data that I collected was for the years of 2014 until 2018, so that's 5 years data. Based on the data that I collected, about 44% is TB related, and followed by others. So
total for communicable disease is 60%. And the rest, 40% is non-communicable diseases. Non-communicable diseases, among them are heart disease, you know, those kind of things, or cancer. So communicable disease is about 40%, something like that. Sorry, communicable disease 60, 40% non-communicable disease, and for TB, it's about 44%. For the 5-year total. Annually for TB, it's between 33 to 52%. So it's quite high. And the number, it depends on the total number of foreign workers that enter Malaysia. So it's around about 60,000 per year that have been, when they come into Malaysia and after they did the FOMEMA medical screening, so they have found about 60,000 around the area that have TB. Okay, so what happens, I would like to jump to you the third question before I answer the second question, because when I answer the third question, it's going to basically answer the second question. So what happens when these foreign workers, they fail the medical screening, is that they have to be sent back home. Okay, so they don't undergo treatment here. For other diseases, let's say if they fall sick or whatever, then that is actually under the responsibility of their employers, because among one of the conditions for these foreign workers to get their VPTE, besides they have to pass their medical examination, the employers also have to purchase insurance for them, health insurance. So those the health insurance are what covers for their medical treatment, other than treatments for failed FOMEMA examination. All right. So meaning to say for those who have contracted communicable disease, they will be repatriated, right? Yes, that's it. But for those non-communicable disease, they still are allowed to actually remain here in Malaysia, and the employers have to bear the cost for the non-communicable disease like heart and like, actually they're supposed to go back home. The insurance is for things like if they fall sick, like flu, or if they have to be hospitalized for other than whatever that is being screened by the FOMEMA medical. So it's for outpatient treatment. Yes, outpatient treatment. Yes. Okay. All right. And so meaning to say, like, the systems that you actually pointed out just now, are they actually talking to each other? Are they linked? For example, like the FOMEMA, like once they detected these foreign workers, they have a disease. So will the other systems, like, like just now you said, my IMS or the other system, will they be alerted so that, the officers in the immigration department could take action? Okay, as I've mentioned, actually that's the problem. When they fail the FOMEMA, okay, so what happens is they will enter into the system. So, and then my IMS will capture as a failed FOMEMA medical screening result. So they will not be issued a VPTE. So immediately then, when they're not issued the VPTE, then they have to go back home. The employees have to send them back home. But there are cases whereby the first, because when they do the medical screening, the result will be transmitted online, and then there will be, the FOMEMA will have the audit. So there are instances where initially they passed their medical screening, but then when the audit was done, they failed the screening. So they will change the result in the system. Unfortunately, the VPTE has been issued. So it's in a way, there's no point of them, updating the system, updating the result online,
but the VPTE has been issued, as I mentioned earlier, because the VPTE, it's issued in the form of a card, like our IC, except it's just a normal card without the smart chip. And the VPTE is like a sticker. It's in their passport. They'll put it in their passport. So it's something that is physical, and so once it's been issued, just like that. So you cannot revoke. Currently, the VPTE once issued, you cannot revoke it if there is a change of medical result online. Okay. I see, like in the source country, actually they do undergo the medical checkup at the source country. So why isn't this disease actually, detected back in the source country? Okay. Yeah. All right. The medical checkup in the source country, the validity is for 3 months. So usually between that time, and then in Malaysia, they have another 30 days to undergo their formal medical screening. So you can see there's about 4 months gap between the initial medical checkup and the one that they've done in Malaysia. And as we all know that there's diseases and human beings, they're not static. We move around, and the diseases we can contract anytime. So there's that 4 months window period. First of all, there's that 4 months window period. So they can, maybe during the first checkup, they did not contract the disease. So they have contracted it after that initial medical checkup. And I had another point, but I forgot. Okay, and then the second point is incubation period. Certain diseases, they have the incubation period. So during the medical checkup, there is a chance, there is a possibility that they have contracted those diseases, but it was not shown yet. You know, like COVID, it takes about 7 to 14 days, right? So it could be something like that. It's during the initial medical screening was done during the incubation period. So that's why it was not detected in their home country, but rather it was detected when they did the medical screening in Malaysia. Thank you, Puan Mastura. Thank you. Congratulations. Okay. We have one question from the chat box. Do you think our existing foreign workers' healthcare and disease monitoring system is capable to protect Malaysians from communicable diseases, providing the fact that many of them are in the F&B or food-related sector, food and beverage sectors? Okay, to answer, thank you for the question. Yes, basically, because for the foreign workers to work in the F&B sector, they have to have the typhoid shots. So basically, that is to help protect from the spreading of certain diseases. So yes, I do believe that our system in a way can help protect Malaysian. What I'm worried about is those that, like I said, that failed the medical screening, but they did not go back to their home countries. Like our previous presenter, Sharafiza mentioned, to come to Malaysia, for example, for Bangladeshis to come to Malaysia, if they use the companies, it's going to cost them about 15 to 18,000 ringgit just to come to Malaysia. So for them, for these workers, when they're in Malaysia, if they were found to have communicable disease and they have to be sent back to their country, they are going to be in a lot of trouble, basically. They have spent a lot of money, invested a lot of money just to come here. So basically what will happen, most of them, they won't want to go back to their country. So they'll run away, or there are, I'm not saying all, but there are certain employers, according to my respondents, these are irresponsible employers who continue to hire these workers, but illegally lah, basically. So these are the
that what worries us, you know. So the system is there. We've got our policy and everything is there. If it's followed through, if it's implemented properly, then inshallah, you know, it's good. But the problem is when other things stops to happen. Right. Thank you, Puan Mastura, and thank you to all the presenters today. Yeah, so tahniah ya kepada pembentang-pembentang ya. So terima kasih ya kepada penonton yang masih setia ya bersama Kolokium Penyelidikan tahun 2021 Intan. So sesi ini adalah sesi pembentangan terakhir dan saya ni berharap ya supaya penonton masih bersama dengan kami untuk sesi ceramah petang ini ya oleh Dr. Uti ya. Dan saya rasa ceramah tersebut akan bermula pada jam 2 sekejap ya. Pada jam 2:30 petang ya. Jadi saya menjemputlah supaya penonton dan peserta KP 2021 dapat terus setia bersama Intan untuk mendengar ya sesi ceramah oleh Dr. Osman Talib, pensyarah kanan UPM ya, yang bertajuk teknik penyelidikan pengajian sarjana dan PhD ya. Beliau akan menyampaikan tips-tips yang sangat berguna Jadi saya serahkan sesi ini kepada pengacara majlis. Sekian, wabillahi taufik. Wassalamualaikum. Sekian, terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Dr. Rina. Baiklah para hadirin sekalian, dengan itu berakhirlah sudah sesi pembentangan kita pada hari ini, menggenapkan keseluruhan 29 pembentangan kertas penyelidikan oleh penerima HLP. Pengulangan pemakluman sebagaimana moderator maklumkan sebentar tadi, sesi akan disambung semula pada jam 2:30 petang dengan sesi ceramah oleh Yang Berusaha Dr. Osman Talib dari Universiti Putra Malaysia. Sekian, majlis ditangguhkan ke sesi petang.
Halo. Puan macam ni tutup ni, Puan. Hai.
Percubaan suara 1, 2, 3. Percubaan suara 1, 2, 3.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang dan salam hormat dari saya buat anda semua. Baiklah hadirin dan hadirat sekalian, pertamanya terima kasih kerana kita bertemu lagi dan anda cukup setia untuk sesi pada petang ini dari awal semalam hingga ke akhirnya. Dan sebagai titipan khas buat anda semua, untuk sesi Kolokium Penyelidikan pada hari ini, kami tinggalkan satu sesi ceramah oleh penceramah jemputan yang tidak asing lagi. Baiklah hadirin dan hadirat sekalian, siapakah gerangannya penceramah kita pada petang ini? Beliau merupakan yang berusaha, Dr. Othman Talib, yang kami jemput dari Universiti Putra Malaysia. Baiklah hadirin sekalian, santun sebagai penganjur pada hari ini, saya akan kenalkan siapakah gerangan yang berusaha Dr. Othman Talib. Baiklah hadirin sekalian, yang berusaha Dr. Othman Talib mendapat pendidikan menengah dan pasca menengah di Sekolah Menengah King George V Seremban dan Pusat Matrikulasi Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Beliau kemudian mendapat ijazah pertama dalam bidang kimia dari UKM pada tahun 1986. Setahun kemudian, beliau menjawat jawatan sebagai guru kimia di Pusat Matrikulasi UPM, Universiti Putra Malaysia. Seterusnya, beliau kemudian mendapat ijazah sarjana dalam pedagogi dari UPM dan kemudiannya pada tahun 2000 menjawat jawatan sebagai pensyarah di Fakulti Pengajian Pendidikan UPM. Pada tahun 2003 pula, beliau melanjutkan pelajaran bagi mendapatkan ijazah kedoktoran di University of Adelaide, Australia. Kemudiannya, beliau telah dan kini menggenggam ijazah Doctor in Education pada tahun 2007. Baiklah hadirin sekalian, bagi kita mengenal lebih lanjut siapakah gerangannya yang berusaha Dr. Othman Talib, mari kita melihat kepada sesi perkongsian ceramah beliau. Tanpa melengahkan masa, kerana saya bukan orang utama pada hari ini, saya serahkan majlis kepada sesi ceramah untuk kita sama-sama ambil perhatian yang bertajuk Teknik Penyelidikan Sarjana atau PhD. Dipersilakan yang berusaha doktor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton yang bersama saya pada petang ini, terutamanya kepada penjawat awam seluruh negara dan juga pada mereka-mereka yang sempat bersama dalam satu ceramah ya dalam sekitar 2 jam di atas tajuk Teknik Penyelidikan Pengajian Sarjana dan juga Doktor Falsafah. Saya ingin mengucapkan terlebih dahulu kepada Intan ya, Bukit Kiara yang telah menjemput saya pada kali ini untuk bersama-sama dengan seluruh peserta untuk kita menyusuri bagaimanakah langkah-langkah utama dalam menyediakan satu pengajian yang boleh memberikan implikasi kepada apa yang akan kita hasilkan. Okey, bersama anda kita akan lihat ya, saya akan menggunakan slide ya pada kali ini. Harap sesiapa yang perlu mencatat, sediakanlah dengan pen dan pensel anda. Walaupun saya percaya pihak Intan menyediakan rakamannya, tetapi tentulah rakamannya juga akan dalam konteks yang sama. Perlukan juga pendetailan daripada anda sendiri untuk mencatat apa yang bakal saya ceritakan. Okey, saya menganggap semua yang sedang bersama saya adalah mereka yang baru bercita-cita ataupun baru mendaftar, tidak kiralah tajuk apa sekalipun, bidang apa sekalipun, kerana apa yang akan saya sampaikan pada kali ini adalah berbentuk umum, meliputi semua genre penyelidikan ataupun bidang kajian. Okey, isu pertama yang akan timbul adalah tajuk kajian. Okey, selalu saya dapat persoalan, apakah tajuk kajian yang sesuai kita nak lakukan?
tentulah anda boleh bayangkan bagaimana saya ingin menjawab persoalan tersebut. Mereka datang daripada Fakulti Pengajian Pendidikan, mereka datang daripada Fakulti Pengajian Islam, mereka datang daripada management, datang daripada engineering, datang daripada pelbagai latar belakang. Tanyakan tajuk kajian yang sesuai untuk mereka. Jadi saya tidak ada kuasa magic untuk memberikan tajuk dalam semua aspek. Tetapi saya akan memberikan suatu penjelasan yang anda boleh ikuti supaya anda boleh memastikan tajuk yang anda akan lakukan itu sekurang-kurangnya ada satu asas yang kokoh. Maka saya memperkenalkan apa yang saya sebut sebagai model, iaitu akronim kepada M, mass media, O, own experience, D, discussion, E, event, L, literature. Okey, sekiranya anda ingin melakukan kajian, pertama yang dianggap sebagai satu kajian yang perlu, satu kajian yang kita katakan dapat difahami keperluannya apabila isu-isu yang dikaji itu isu yang terbit dalam mass media, keluar dalam televisyen, keluar dalam surat khabar, okey, keluar dalam ucapan-ucapan pemimpin-pemimpin kita, okey, dibicarakan di khalayak dalam medsos. Jadi perkara itu mesti ada sesuatu yang menarik hingga dibincangkan, dan yang paling cantik sekiranya ia dibincangkan bukan sahaja secara lokal tetapi juga dibincangkan secara global. Kalau itulah tajuk kajian yang kita boleh fikirkan, itu satu yang sangat menarik. Contohnya dalam bidang kewangan. Apabila masyarakat dunia bercerita pasal fintech, okay, finance technology. Okay, dalam pendidikan mereka bercakap pasal pendekatan STEM. Okay, dan juga bidang-bidang lain yang anda lebih arif tentangnya. Jadi kalau perkara itu dapat diketahui, maka itulah satu tajuk yang paling istimewa. Kenapa? Kerana anda boleh membentangkan dapatan kajian anda serata dunia, dan scholar-scholar lain, sarjana-sarjana lain bersedia untuk mendengar dapatan tersebut, tetapi maybe dalam konteks Malaysia, dalam konteks maybe Asia Tenggara. Jadi pastikan yang pertama, apa yang anda ingin lakukan itu ada sesuatu yang diketahui dalam bidang anda sendiri. Bukan bidang lain ya. Kalau cerita pasal fintech, orang bidang lain tak tahu. Jadi orang bidang anda sendiri yang tahu. Jadi itulah langkah pertama untuk kita membuka, okay, pemikiran kita tentang tajuk kajian yang dianggap sesuai untuk kita lakukan. Okay, jadi kalau siapa yang sedang memikirkan tajuk kajian yang bersikap lokal, hanya di tempat kerjanya sahaja, okay, yang bersifat kita katakan sangat spesifik, maybe kajian itu satu kajian yang maybe tidak sangat diperlukan oleh pihak lain. Sumbangannya maybe sedikit, dan anda akan menghadapi masalah kemudian untuk menerbitkannya dalam pelbagai media selepas anda mendapat data. Itu yang pertama. Yang kedua, bukan saja ianya keluar dalam mass media, dibincang dalam masa, okay, masyarakat. Kalau anda sebagai pentadbir, penjawab awam menjadikan sebagai isu utama, dan bukan saja penjawab awam di Malaysia tetapi juga penjawab awam seluruh dunia bercakap tentang perkara yang sama. Okey, pasal kualiti umpamanya kan, pasal penggunaan IT, pasal kerahsiaan kerahsiaan data-data kerajaan. Okey, macam mana kita boleh menggunakan data analisis untuk melihat corak. Kalau itu yang dibincangkan, maka itulah yang paling istimewa, dan lebih baik lagi kalau ianya melibatkan pengalaman sendiri, our own experience. Anda bekerja di bidang, katakan di Kementerian Kewangan, akan anda bekerja menguruskan data, okey, dan perkara tersebut diperlukan dalam masyarakat dunia sedang bercerita tentang big data. Maka itulah kajian yang paling sesuai bagi anda, kerana anda juga terlibat dengan apa yang sedang dibicarakan. Okey, membuat kajian adalah satu perkara yang berbeza daripada kita berbincang sesama rakan. Okey, melalui saluran-saluran yang biasalah, sama ada mesyuarat ataupun melalui email.
Jadi kita memerlukan apa dikatakan sebagai discussion, perbincangan untuk memastikan tajuk yang kita ingin lakukan tersebut adalah tajuk yang sesuai untuk dijalankan dalam bentuk satu kajian. Kita boleh berbincang dengan mereka yang berpengalaman. Kalau anda sebagai penjawat awam, maybe ada penjawat awam yang telah pun selesai menjalankan kajian ataupun telah pun bergraduat, maka maybe mereka adalah tempat untuk anda berbincang kesesuaian tajuk yang telah anda pilih. Di samping itu, anda juga boleh mendapatkan pakar-pakar yang berkaitan dengan tajuk yang anda ingin lakukan. Tak kira di mana sajalah. Maybe mereka itu adalah kumpulan yang pelaksana, yang tahu apakah elemen yang patut dijadikan kajian, ataupun kepada sarjana-sarjana di institut pengajian yang juga boleh memberikan pandangan bahawa skop-skop tertentu adalah skop yang perlu anda berikan perhatian. Jadi bukan saja keluar dalam media massa, bukan saja anda hanya sekadar ada pengetahuan, anda juga kena refine pengetahuan tersebut dengan kelompok-kelompok yang maybe ada pengetahuan dan juga pengalaman melakukannya. Okey, sekiranya anda telah pasti bahawa ada satu skop kajian, maka boleh ambil kesempatan untuk terlibat dengan event. Contohnya, anda sekarang telah terlibat dengan satu event bersama saya. Okey, ataupun anda pergi kepada kolokium yang lain, pergi kepada konferen yang lain, pergi kepada seminar yang lain. Apa saja event yang berkaitan dengan tajuk kajian yang anda ingin lakukan. Kenapa? Kerana di situ berkumpulnya para sarjana, perbincangan yang dilakukan itu mungkin dapat memberikan anda satu petanda bahawa kajian anda itu mempunyai potensi yang besar untuk dilakukan. Okey? Dan akhir sekali, sebagai seorang sarjana yang membuat kajian dalam konteks akademik, okey, anda perlu menyediakan naskah manuskrip yang detail. Jadi anda kena pastikan bahawa penulisan anda itu mempunyai sokongan-sokongan daripada literature. Okey, jadi dengan membaca literature, anda boleh pastikan bahawa kajian-kajian lepas yang telah dilakukan itu telah meletakkan satu sempadan, okey, konteks semasa, dan anda perlu memberikan sedikit extension kepada apa yang telah dilakukan sebagai contribution anda yang baru apabila anda ingin melakukan kajian di peringkat sarjana ataupun doktor falsafah. Okey, jadi saya ulang semula ya. Yang ini adalah situasi ideal, model yang ideal. Okey, sesuatu tajuk itu yang melibatkan mass media, perbincangan massa, lokal dan juga international. Itu tajuk yang paling baik. Okey, dan kalau anda boleh expert dalam satu bahagian tersebut, anda ada kalanya diberikan kesempatan pula untuk present tajuk yang anda kaji tersebut di luar negara. Kerana semua orang maybe ingin mengetahui apakah yang telah anda perolehi. Dan tentulah tajuk tersebut dalam pengetahuan. Okey, your own industry, your own industrial experience. Itu yang lebih sesuai. Okey, dan tentunya sebagai seorang novice, kita perlu untuk melihat banyak pula perspektif kajian yang kita nak lakukan. Dan memantapkan lagi dengan kita terlibat dengan event-event, terutamanya event-event yang membincangkan dapatan-dapatan hasil kajian, terutama seperti kolokium yang dianjurkan oleh Intan ini ya. Ada satu ruang untuk anda lihat bahawa apakah potensi kajian anda pula untuk memberikan sumbangan selanjutnya daripada apa yang telah dikaji. Dan akhir sekali anda kena menguasai literature. Tidak ada alasan ya. Nanti kita akan lihat ya, kalau ada ruang kita akan demo ya bagaimana literature boleh membantu anda untuk menyediakan sebuah kajian yang komprehensif yang melambangkan kesarjanaan anda selepas anda bergraduat. Okey ya. Itu yang pertama. Okey. Isu yang kedua. Slide saya ini lebih kepada kumpulan persoalan-persoalan yang lazim timbul apabila seseorang itu ingin melangkahkan kakinya menjadi seorang penyelidik, pengkaji, melanjutkan pelajaran. Kalau kita nak kahwin, kita pergi kursus kahwin.
Dan dalam kurs kahwin tu banyaklah ustaz cerita kan, apa isu-isu yang akan timbul selepas kahwin. Yang utama-utama lah kan. Contohnya suami bekerja ada gaji, isteri bekerja ada gaji. Gaji suami isteri punya, suami punya, gaji isteri punya. Okey, jadi macam tu lebih kurang kan. Jadi kita tak tahu kan. Ada isteri dia bagus, dia kata gaji dia adalah gaji dia saja. Okey, 1 sen pun tak nak bagi kepada. Jadi kalau macam tu baik duduk rumah kan. Okey, dah dia keluar rumah, meninggalkan kerja sebahagian besar kerja rumah, kita kena buat, lepas tu gaji dia punya. Jadi itu perbahasan mereka dalam kurs kahwin lah kan. Okey, sama juga. Dalam kita buat kajian, apakah yang kita nak lakukan supaya dia menjadi satu kajian? Okey, jadi kajian ini kalau bahasa Inggerisnya research. Okey, search tu kita mencari. Lepas tu kita mencari maknanya research, pengulangan pencarian. Jadi kenapa kita nak buat pengulangan pencarian? Kenapa? Kerana dalam hidup ini kita sentiasa inginkan progres. Masalah hari ini kita selesaikan mungkin sebahagiannya, dan masalah hari ini akan bertambah untuk diselesaikan pula oleh pihak lain sebahagiannya. Jadi manusia ni tidak akan selesai daripada masalah. Kita bangun pagi pun masalah. Apa masalah kita? Nak pilih baju, nak pilih warna tudung, okey, macam-macam kita ada masalah kan. Itu masalah yang kecil lah. Tetapi dalam buat kajian kita kena fikirkan masalah untuk kita selesaikan. Jadi saya memperkenalkan satu perkataan. Perkataan ini tidak biasa disebut di Malaysia. Okey, kalau salah-salah sebut putus nafas. Okey, iaitu problematization, daripada perkataan problem, okey, ataupun problematize. Okey, menjadikan dia sebagai satu masalah, sebab masalah tu nature-nya untuk kita kaji dan kita selesaikan. Sebab tu kita biasa dengar perkataan problem solving, menyelesaikan masalah. Okey, kalau kita tak selesaikan dia kekal sebagai masalah. Jadi bila kita buat kajian sebenarnya kita nak menyelesaikan masalah, tapi timbul persoalan masalah apa yang kita nak selesaikan. Jadi kita perlu melihat kepada persekitaran kita dalam konteks yang pertama tadi, okey, model tadi, dan kita memilih satu. Contohnya ya, katakan sekarang ni pelajar-pelajar tidak minat matematik, pelajar-pelajar tidak minat sains. Sedangkan kita perlukan mereka yang banyak terlibat dalam bidang matematik, dalam bidang sains. Kalau dua ini mereka tidak kuasai, anak-anak kita, maka dia akan jadi satu masalah yang akan datang. Okey, tapi masalah itu tak nampak, tak timbul. Mak bapak pun tak tahu. Dia bukannya masalah macam kereta tak boleh start. Kalau kereta tak boleh start, tak ada masalah. Kita panggil powerman, dia tukar bateri whatever kan, atau tukar kereta baru. Tak ada masalah. Tapi masalah yang dikatakan macam hypothetical. Masalah yang wujud, yang kita kena selesaikan sebab dia akan ada impact pada masa depan. Bila anak-anak tak faham sains, tak faham matematik, tak minat kedua-dua subjek ni, maka mereka tidak akan cenderung untuk menjadi seorang engineer, tidak akan cenderung untuk menjadi seorang computer scientist, tak akan cenderung untuk menjadi seorang scientist, okay, geologist, biologist, whatever lah. Dan akhirnya kita akan kekurangan mereka yang diperlukan dalam mengurus teknologi yang sentiasa berkembang. Jadi problematization adalah sesuatu yang kita anggap sebagai bermasalah supaya kita ada usaha mencari solutionnya. Kalau kita katakan, alah pelajar tu tak kisah, tak ada masalah, dia tak minat tak apa. Kan siapa yang minat sajalah. Kalau kita ada 100 pelajar, 3 orang yang minat sains, 3 orang minat matematik, biarlah 6 orang tu. Yang lagi 94 tu tak ada masalah apa-apa lah, biar je. Kalau kita anggap macam itu, maka macam itulah dia. Tapi kalau kita problematizekan, jadikan dia sebagai satu masalah, okey, supaya dia dapat diselesaikan, maka itu dinamakan problematization. Okey, sesuatu yang kita seperti sengaja untuk meletakkan dia dalam situasi bermasalah. Jadi itu adalah sesuatu yang kita katakan sebagai sebagai kebolehan kita untuk melihat solution kepada apa yang kita fikirkan sebagai satu masalah. Sebab dunia ni penuh dengan masalah. Cuma apakah bentuk masalah yang kita nak pilih?
Yang pertama tentulah masalah yang ada keperluan untuk diselesaikan. Ada masalah yang maybe tidak ada keperluan segera. Okey, dia tidak ada keperluan. Dia ada masalah tapi tidak ada keperluan. Contohnya kereta kita kan. Kereta kita ada masalah. Apa masalahnya? Maybe 3 bulan tak basuh, 6 bulan tak basuh. Kereta kita tak cantik, tak kotor kan, tak bersih sebab 6 bulan tak keluar rumah. Jadi tapi keperluan itu bukanlah sesuatu yang menyebabkan kita terhalang untuk kita lakukan benda perkara lain. Jadi kita mungkin anggap dia tidak bermasalah. Okey, itu yang pertama. Kalau dalam konteks pendidikan umpamanya, kerana saya bidang pendidikan, kita akan lihat banyak. Contohnya guru tidak menguasai pendekatan PDPR. Okey. Ramai yang mempunyai kelemahan, terutamanya guru-guru yang kita katakan senior yang dah biasa guna talk and chalk. Okey, jadi kalau kita anggap itu sebagai satu keperluan, maka ia akan ada jalan untuk kita fikirkan untuk menyelesaikannya. Okey, dan kalau bidang-bidang yang lain, contohnya bidang pendidikan seni, bidang pendidikan jasmani, bidang pendidikan Islam, bidang bahasa, maybe keperluannya tidak begitu mendesak kalau kita comparekan dengan bidang sains yang memerlukan penggunaan teknologi. Jadi keperluan itu bergantung kepada bagaimana kita melihat masalah tersebut. Okey, pertama keperluan, kemudian dia kena ada urgency, kesegeraan untuk menyelesaikannya. Okey, dalam apa-apa proses kehidupan kita pun ada perkara yang perlu kita buat, tetapi prioriti keutamaan itu maybe ke belakang. Ada yang perlu kita buat, dia keutamaan. Contohnya masuk je waktu maghrib kan, kita mungkin berada di luar kan, masuk je waktu maghrib, maybe bila masuk waktu maghrib ada keperluan untuk solat maghrib tapi tidak ada urgensi lagi. Sebab apa? Masih ada 1.5 jam lagi. Tetapi kalau tinggal 10 minit, maka itu ada kewajipan dan ada urgensi. Dah tak boleh dah buat benda lain. Tak boleh buat ni. Tapi kalau baru masuk waktu maghrib, kita sedang bawa kereta, maka kita boleh ambil masa untuk mencari Petronas ke, untuk mencari petrol station untuk berhenti. Tetapi kalau kita tengok masa lagi 5 minit, kita sedang bawa kereta, maka berhentilah kat mana-mana, tak kisahlah. Okey, kalau kita ada wuduk, ambil wuduk dan solat. Sebab ada urgency. Okey, dan yang ketiga, apa yang kita buat tu mesti ada contribution. Ada perkara yang penting diselesaikan dengan segera, tetapi dia bukanlah perkara yang ada contribution. Okey, terutamanya dalam konteks dalam konteks sumbangan kepada pengetahuan baru. Okey, kepada suatu faktor-faktor yang kita telah kemukakan yang baru. Yang itu adalah keperluan bagi kita untuk melakukan kajian. Berbeza dengan keperluan dalam konteks biasa. Contohnya bos kita bagi arahan, okey, untuk kita laksanakan satu perkara, kena selesaikan dalam masa seminggu. Ada keperluan, ada urgensi, tetapi tidak ada sumbangan kepada knowledge. Okey, dia ada sumbangan kepada melancarkan perjalanan pengurusan sahaja. Yang itu tidak sesuai dijadikan sebagai satu kajian. Itu kita katakan sebagai proses kehidupan kita seharian. Okey, bila kita buat problematization ni, kita sebenarnya nak mencapai 3 perkara. Okey, jadi siapa yang ada pen tulis ya, 3 perkara. Sebab tak ada dalam saya punya slide. Bila kita selesaikan satu masalah, sebenarnya kita untuk mencapai 3 perkara. Apa dia? Yang pertama untuk mencapai standard. Selesaikan masalah untuk mencapai standard. Ada 3 S ya. S yang pertama standard. Banyak kajian dilakukan kerana kita tidak berada dalam keadaan mencapai target. Okey, contohnya kita target 70% anak-anak kita ataupun 60% anak-anak kita terlibat dalam bidang sains, 40% terlibat dalam bidang bukan sains. Tetapi apa yang berlaku? Sebaliknya. Okey, jadi standard tu tak tercapai. Maka kerajaan pun menghasilkan sekolah menengah sains, MRSM, kelas-kelas sains, okey, untuk memastikan bahawa standard itu dicapai. Sehingga hari ini tak tercapai lagi.
maka kajian tidak boleh putus. Sentiasa perlu dilakukan. Kenapa? Kita memerlukan 60% pelajar sains, tetapi bila mereka masuk kepada peringkat menengah, okey, aliran sains, maka mereka telah menjadi hanya sekadar 40, 35, tak silap saya sekarang 37%. Jadi itu yang dikatakan tidak mencapai standard. Banyaklah dalam quality control pun dalam management. Ada standard-standard tertentu yang perlu dicapai, tapi masih lagi perlu dicapai. Contoh dalam bentuk peratusan. Okey, 60% mesti katakan maklumat tu sekian, 40% sekian, tetapi tak tercapai lagi. Maka kita lakukan problematization untuk pastikan standard itu tercapai. Dan sebab itulah dalam problematization ni kita perlukan citation, rujukan, support yang menyatakan isu itu wujud. Okey, kita tak boleh mengandai-andaikan sahaja. Kalau tak silap saya, 37% sahaja yang terlibat dengan aliran sains. Itu pun telah masuk aliran TVET. Okey, Technical Vocational Education. Dah terlibat TVET pun masih lagi angka itu tidak banyak bergerak. Sebab itulah kita lihat Kementerian Pendidikan kelam kabut sedikit. Kenapa? Kerana itulah yang dikatakan sebagai sebagai petanda kemajuan masa depan negara kita. Terletak kepada kementerian untuk melahirkan pekerja mahir separuh mahir dalam bidang sains dan teknologi yang akan membawa negara kita maju ke hadapan, terutamanya juga menghasilkan inovasi-inovasi baru yang akan menyelesaikan banyak masalah-masalah kita lah sekarang ya dengan adanya teknologi. Jadi standard yang pertama, perhatikan ada tidak kajian anda tu asasnya kerana apa? Kerana tidak mencapai standard, maka kajian dilakukan untuk menyumbang part and partial sebahagian daripada gerakan ke arah mencapai standard tersebut. Dalam pendidikan, anda boleh kaji contoh kurikulum. Ada tak masalah kurikulum yang dibekalkan sehingga pelajar itu tidak boleh menguasai sains? Adakah buku teks? Adakah kaedah pengajaran? Adakah teknologi yang dibekalkan? Adakah latihan guru mencukupi? Bagaimana dengan pengurusan kepimpinan dalam KPM? Sebagai contoh kan, bagaimana pula kerjasama daripada industri di luar, okey, yang terlibat dengan program-program TVET. Itu antara perkara yang kita kena ambil kira. Maybe mesti juga terlibat, okey, untuk memberikan galakan kepada higher education, terlibat dalam bidang innovation, supaya negara kita sekurang-kurangnya boleh bersaing dengan negara seperti Taiwan, seperti Korea Selatan ya, dan maybe jiran kita juga dengan Singapura dari konteks pengetahuan dalam bidang teknologi. So itu S yang pertama. S yang kedua adalah superior. Ada situasi dalam bidang anda sendiri yang telah pun mencapai standard. Anda yang tahu, saya tak tahu ya, dah capai standard. Contohnya, kalau anda di bidang pengurusan katakan komoditi, getah, kelapa sawit, di mana kita telah berada di tempat yang tertinggi. Kita berada di ranking yang tertinggi di dunia dalam penghasilan kelapa sawit dengan penghasilan getah. Jadi dah sampai kepada standard. Tapi kajian masih perlu dilakukan untuk menjadi S yang kedua, superior. Bukan sahaja kita mencapai standard, tetapi superior dalam konteks teknologi getah, superior pada produk getah, superior di persegi latihan, aspek-aspek yang berkaitan dengan kelapa sawit. Jadi itu juga perlu dilakukan. Sebab itulah negara-negara maju tak berhenti. Amerika telah pun dianggap sebagai superior. Jepun telah pun dianggap superior dalam teknologi. Mereka tidak pernah berhenti. Okey, mereka telah mencapai standard yang kita katakan yang tinggi, dan akhirnya mereka bergerak lebih jauh daripada itu untuk menjadi superior sehingga kita tidak tercapai untuk mengikuti mereka. Jadi ada bidang-bidang yang telah pun mencapai standard, okey,
Contohlah kalau kita katakan sekolah berasrama penuh MRSM telah pun mencapai satu standard di mana semua pelajar mendapat 10A. Tak ada yang dapat bawah 10A. Tapi tentulah ia perlu berfikir macam mana menjadikan pencapaian itu lebih superior. Bukan saja dari tingkat lokal tapi juga international. Maka kita problematizekan itu isu tadi. Okey? Kita boleh bermegah. Boleh bersenang lenang sebab MRSM telah pun mencapai target 10A semua pelajar ataupun 90% dapat 10A. Dan kita buat tak tahu saja, tapi kita boleh problematizekan perkara tersebut untuk menjadikan lebih superior. Boleh pelajar ini mengambil bidang-bidang yang kita katakan sebagai bidang-bidang yang lebih mencabar. Okey, untuk meninggalkan standard yang telah pun dicapai. So yang kedua untuk mencapai superior. Yang ketiga S iaitu siapa boleh teka? Siapa yang mengikut saya punya Facebook, dia tahulah ya. Banyak yang tulis ya. Iaitu specialty. Ada bidang yang kita tak ada standard. Ada bidang yang kita tak perlu capai superior. Tapi kita nak ada specialty. Okey, contohnya contohnya kalau saya bawa balik ya dalam konteks bertanya pengurusan. Di mana Malaysia ni masyarakatnya berbilang kaum. Apa yang baik di luar negara tak semestinya baik di Malaysia. Okey? Jadi kita kena buat kajian supaya adanya satu pengurusan yang special untuk Malaysia dan negara-negara yang seperti Malaysia. Kita banyak specialty ya. Contohnya dalam menguruskan pelbagai kaum. Negara lain satu kaum je pun bergaduh juga. Kita ni dah berbagai kaum, berbagai agama. Satu kaum pun ada 2-3 agama. Okey, jadi bila campur dah berbagai. Termasuk lagi agama-agama yang kita katakan sebagai agama-agama yang bukan mainstream. Okey, maybe kita ada agama Buddha, agama Hindu, agama Kristian, agama Islam. Ada juga agama-agama lainnya di sana sini dan kita boleh mengurus. Tapi tentulah kita tidak akan pernah berpuas hati. Kerana ada banyak lagi elemen yang boleh kita kaji supaya specialty ini menjadi sesuatu yang betul-betul cemerlang dan gemilang dan terbilang. Okey, orang lihat saja Malaysia, dia tahu Malaysia sebuah negara contoh untuk negara berbilang kaum di mana rakyatnya tinggal secara harmoni. Ramai orang datang ya, contohnya mereka juga kadang-kadang menganggap Malaysia ni negara Islam yang modernis, negara Islam yang moden, okey, yang mempunyai toleransi yang kita katakan istimewa. Jadi itu specialty yang ada pada Malaysia. Kita tak ada standard, kita tidak ada superior, tapi kita mencapai apa yang kita katakan specialty. Okey, jadi kita buat problematization. Tujuannya apa? Tujuan untuk mencapai 3S dan pastikan apa yang kita telah rancang itu ada keperluan, ada kesegeraan dan akhirnya dapatan itu akan ada contribution. Okey, nanti depan ni kalau ada persoalan boleh tanya saya. Okey, so kita pergi kepada slide yang seterusnya. Okey. Apabila kita nak buat kajian, orang akan tanya soalan pendek saja. What is your research about? Kita naik apa? Kita naik bas, naik kereta, masuk ke mana-mana kan? Duduk, ada orang sebelah yang juga contohnya buat kajian. Dia tanya, you buat kajian pasal apa? So apa yang kita nak cakap? Tentulah kita cakap pasal latar belakang kajian kita. Sama macam kita jual produk supaya orang faham apa produk yang kita jual. Jadi saya letakkan sebagai tajuk latar belakang kerana kita sendiri kena tahu. Ada kalanya kita bercakap perkara yang tak perlu kita cakap pun. Contohnya you buat kajian pasal apa? Oh, saya nak membandingkan menggunakan t-test. Orang pun tak faham apa itu t-test. Orang pun tak nampak apa kita buat kajian. Sebab kita tak cakap pasal latar belakang. Kita bercakap pasal analisis data. Okey? Konon-kononnya kita rasa macam itu dapat menerangkan segalanya, tidak ya? Jadi ada 4 perkara yang saya ringkaskan di sini ya. Lain sikit tau kalau berceramah depan
skrin besar. Okey. Dan dekat 2 tahun ya berceramah dalam bilik tau. Hari ini dekat skrin besar dekat Intan. Okey. Kena pula ada pegawai-pegawai orang besar-besar Intan di sekeliling saya ni. Awak tak nampak tau, saya nampak. Okey. Terima kasihlah kepada technician kita yang sentiasa bersama. Okey. Pertama, awak kena faham apakah topik kajian. Okey. Kajian saya tentang apa? Topik lah. Dan saya selalu beritahu kepada pelajar, kalau mak kita tanya, kita jawab tak? Kan? Kalau mak tanya, mak kita faham, bermakna kita faham kajian kita. Tanya Usman, kajian ni pasal apa Usman? Kajian ni mak pasal pasal pembinaan modul menggunakan struktur equation model. Mak tak faham. Topik kajian saya ni mak nak tengok kalau pelajar itu lelaki ke dia, perempuan ke dia, daripada keluarga kaya ke, daripada keluarga miskin ke, dia suka tak nak belajar perkara ini. Jadi macam tu kalau kita boleh jawab, maka kita faham kajian kita. Okey, jadi pertama bila kita nak menerangkan, kita kena faham dulu apakah kajian kita, dan kajian itu mesti nampak sesuatu yang penting untuk kita lakukan. Okey. Saya akan ambil contoh yang saya banyak terlibat, dan maybe tajuk itu juga tajuk yang melibatkan banyak ibu bapa dan juga anak-anak dalam bidang pendidikan. Okey, sekarang ni kecoh pasal pendidikan STEM, Sains, Teknologi, Engineering, Matematik. Okey, jadi bila tanya kajian awak pasal apa? Kajian saya tentang pelaksanaan pendidikan STEM di sekolah. Kan, kalau dengan mak tak cakap itulah. Dengan mak kata saya nak kaji budak-budak sekolah ni, dia suka tak sains dengan matematik mak? Nak tengok tu. Macam kenapa pula dia tak suka? Jadi itu bahasa kita dengan mak kita lah. Jadi mak kata, oh mak faham. Okey. Jadi topik kita adalah topik ni benda besar. Dahulu. Kajian saya ni tentang kemerosotan. Okey, ataupun tentang atau berkaitan dengan pendidikan sains, teknologi, engineering dan matematik yang nak diterapkan dalam sistem pendidikan negara. Okey, pendidikan STEM ni berasal pada US ya, Amerika Syarikat, dan nak dibawa dan diterapkan sebagai salah satu daripada tunggak masa depan pendidikan lah, tak tahu berapa lama. Okey, jadi topik kajian saya berkenaan dengan pendidikan sains, teknologi, engineering dan matematik. Itu saya punya tajuk besar. Kemudian tentu orang akan fikir walaupun orang tak tanya, kenapa buat kajian tu? Penting sangat ke? Kita kena tahu kajian kita penting. Okey, kenapa? Kajian ini penting kerana apa? Kajian ini penting kerana kita kena ada alasan lah. Pertamanya, masa depan negara terletak kepada 4 bidang utama ini. Okey, sains, teknologi, engineering dan matematik. Okey, cuma persoalannya macam mana perkara itu nak dilaksanakan. Kalau salah terlaksana, kita akan membazir tenaga, membazir masa, membazir bajet, dan akhirnya kita tidak akan jauh lebih baik daripada sebelumnya. Jadi sebab itulah tajuk ni penting nak dibuat kajian, nak dilihat. Okey, supaya konteks Malaysia ini tidak semesti sama dengan konteks di luar negara. Banyak ya, dari segi buku teks. Di luar negara tak ada buku teks. Cikgunya merujuk ensiklopedia, cikgunya merujuk kepada pelbagai sumber dan mengambil elemen tersebut ajar kepada pelajar. Kita ada buku teks. Boleh tak kita laksanakan dengan buku teks yang ada di depan kita ni? Apa yang kita katakan sebagai STEM tadi. Kan, kita tak mau apa? Buku teks tu telah pun melelahkan kita. Nak masuk pula elemen lain yang juga melelahkan. Sedangkan di negara barat, mereka mengambil elemen di luar itu secara harmoni dan mengajar pelajar secara harmoni. Kita telah ada satu buku yang kita atur secara harmoni, lepas tu kita nak ambil pula elemen luar, nak masukkan lagi, kita bimbang. Yang dikejar tak dapat, betul yang dikandung berciciran. Jadi sebab tu tajuk kajian ini penting. Okey, itu dari segi buku teks. Macam mana latihan guru.
Macam mana kita nak mengajar guru ni boleh menguasai 4 subjek ini, 4 disiplin ni? Adakah satu keperluan adalah kita mengajar 4 disiplin ini secara sepenuhnya ataupun secara celup-celupan saja atau bagaimana? Kalau guru di US, kalau guru di UK, kalau guru di Korea, kalau guru di Taiwan adalah guru generalis. Okey, sekolah rendahnya mereka mengajar semua subjek utama. Matematik, sains mereka ajar sekali. Dan bahasa. Cikgu yang sama ajar 3 subjek sekurang-kurangnya. Kita ada cikgu sains, cikgu matematik tak boleh ajar sains, cikgu sains tak boleh ajar matematik. Tapi di US, di UK dan juga negara maju mereka boleh mengajar kerana latihan mereka begitu. Jadi kalau kita ambil STEM, boleh tak kita laksanakan? Jadi itu isu pengajaran latihan. Jadi penting, kita sendiri kena tahu bahawa problem yang kita nak kemukakan itu problem yang penting untuk diketahui. Okey? Jadi dah kita tahu penting dan kalau ini gagal, bermakna nanti kita gagal melahirkan tenaga-tenaga yang akan masuk ke universiti. Bila kita nak bawa STEM, tiba-tiba pelajar daripada tak minat kepada lebih tak minat. Daripada tak minat kepada menyampah. Daripada menyampah kepada benci. Betul ke tu Boleh tak minat. Dan saya tak minat awak kan? Tak minat tak apa kan? Lepas tu saya menyampah. Menyampah boleh tahu kan? Tapi tiba-tiba benci kan? Tapi kalau benci tapi rindu lain lah kan? Ni benci sajalah. Kita nak itu berlaku. Okey? Tapi bila kita katakan benda itu penting, tentulah banyak aspek yang kita nak kaji. Kan? Jadi banyak aspek yang jadi kita ambil aspek yang menjadi isu. Kan? Apa maksud STEM itu penting tapi tak jadi isu. Orang tak ubah apa maksud dia. Dulu kita fikir pasal kemahiran berfikir aras tinggi untuk anak-anak kita belajar. Jadi dari segi istilah tak jadi isu. Tetapi apakah isu yang kita sebenarnya nak kaji? Jadi sekarang kita nak kaji isu apa? Isu pelaksanaan pendidikan STEM itu secara umum kepada sistem pendidikan negara. Sebab kita dah kata dia penting dan topik dunia, bukan lokal saja, topik dunia. Jadi isu yang sekarang pelaksanaannya. Pelaksanaan pun besar juga. Apa fokus kita pula? Jadi saya cuma lihat satu benda je. Apa dia? Saya nak lihat kepada latihan guru. Latihan guru je. Saya tak sentuh buku teks, saya tak sentuh kepimpinan pengetua, saya tak sentuh pengurusan pendidikan, saya tak sentuh penggunaan teknologi, saya tak sentuh macam mana fasiliti untuk pengajaran STEM, saya tak sentuh kepada elemen peperiksaan yang mungkin bertukar corak, tak sentuh. Saya fokus satu saja. Jadi setiap orang kena pilih satu saja untuk difokus. Saya fokus kepada latihan guru. Mungkin kawan saya fokus kepada rombakan kurikulum. Mungkin kawan satu lagi tu fokus kepada PNP, pembelajaran dan pengajaran atau pengajaran dan pembelajaran. Yang kawan satu lagi dia fokus kepada instructional technology. Ada bahagian masing-masing. Jadi kita kena tahu. Jangan cakap STEM je, kajian pasal STEM. Kenapa STEM tu penting? Kenapa penting? Pentinglah semua orang cakap pasal STEM. Apa isu kaji? Apa-apalah, semualah. Dia tak boleh. Kita kena fokus supaya kita tahu latar belakang kajian kita. Jadi pertama, kita tahu tajuk topik STEM ni seperti yang kita buat model tadi. Ada tajuk yang memang diperbualkan di mana-mana. Bukan sahaja oleh sarjana pendidikan, tetapi juga orang ekonomi pun bercakap. Okay? Orang ekonomi pun bercakap pasal perkara ini. Orang teknologi pun bercakap. Dan organisasi yang terlibat banyak. Bukan saja KPM terlibat, NIOS terlibat, MBOT terlibat, MyROS terlibat, apa lagi? Kementerian-kementerian MOSTI terlibat, maybe MOH pun terlibat. Jadi banyak benda terlibat dengan perkara ini. Jadi topik itu sangat besar, dibicarakan dan dia penting. Kenapa? Kerana kita menuju kepada masa depan yang memerlukan penggunaan teknologi yang berkemajuan tinggi. Siapa nak menguruskan data? Kita banyak data. Siapa nak uruskan? Saya percaya Intan banyak data. Kan? Sebab apa? Sebab Intan dia ada ada magic wand. Apa magic wand lah? Tongkat sakti. Dia kata kita nak data ni semua orang kena bagilah. Jadi dia ada tongkat sakti. Tapi data yang beribu juta ni nak buat apa? Untuk mengkaji pattern, corak, projection kepada kemajuan dalam pengurusan negara. Jadi siapa nak buat?
Kedua, orang yang tepat, orang yang kena buat kajian dan belajar bagaimana untuk menguruskan data. Dikatakan sebagai data raya. Okey, ataupun bahasa Inggerisnya big data. Siapa nak buat? Jadi yang itu kita fokuskan ya kepada satu aspek. Okey, itu latar belakang kajian. Tak apa. Okey. Pihak penganjur suruh saya rehat. Tapi biasa 3 jam tu saya stop biasalah ya. Apa air di sebelah saya. Kadang-kadang saya tak boleh nak cerita ni semua kan. Kita kena sikit kan. Cuma bila saya dengar ceramah daripada KPM lah, terutamanya tentang isu-isu tertentu, selalunya mereka pakai kod, pakai tie, lepas tu bercakap macam baca berita kan. Saya lemah lah. Letih kan. Jadi KPM pun maybe boleh lihat kepada situasi situasi yang santai lah. Tak boleh terlalu formal ya. Okey, sekarang ni penyataan masalah juga elemen yang penting. Macam mana nak nampakkan dia sebagai satu masalah? Okey. Jadi pernyataan masalah ini adalah istilah pernyataan ya. Bukan kupasan, bukan huraian, pernyataan ataupun the fact of life. Tapi kupasannya cerita kemudian. Contohnya kita katakan, okey, kalau di Amerika, mereka mengatakan fakta di sana bahawa lelaki lebih banyak dalam bidang teknologi dan sains compare dengan perempuan. Kita tak, alhamdulillah. Okey, pernah satu ketika dulu fakulti engineering di kebanyakan IPT dipenuhi oleh lelaki. Tetapi sekarang lebih sama aja. Kan? Tapi kalau di bidang organisasi, kementerian-kementerian kat Malaysia ni maybe majoritinya perempuan lah, ataupun bidang perguruan majoritinya perempuan. Jadi kita nak kata tu je. Di Kementerian Pendidikan ataupun di sekolah, peratus yang mengajar ataupun guru adalah daripada perempuan. Titik. Itu saja. Tak nak cerita kenapa banyak, tak ada. Itu pernyataan, menyatakan saja. Jadi kalau anda membuat pernyataan masalah sampai berbelah-belah muka surat, kita pun tak tahu sebenarnya awak cerita pasal apa. Okey, kalau tanya saya, okey, saya ni tak ekstrim ya. Ada pendapat yang lebih ekstrim mengatakan pernyataan masalah hanya satu paragraf saja. Ada lebih ekstrim mengatakan pernyataan masalah satu ayat saja. Menyatakan benda tu je masalah. Kan? Ada satu profesor pernah cerita dengan saya satu ayat saja untuk menyatakan masalah. Contoh kita jumpa mak kita kan. Mak ada masalah lah. Apa dia? Nak pinjam RM20. Titik. Tak kata kenapa nak pinjam, bila nak bayar, tak ada. Mak pun tanya. Kita nak menyatakan saja. Jadi cukup satu ayat. Okey? Tapi saya tak rasa macam tu. Okey? Tetapi kalau siapa yang tulis pernyataan masalah menjela-jela sampai 6 pages, 6 muka surat, itu sebenarnya bukan pernyataan masalah. Jadi kalau tanya saya berapa? Tanya saya pernyataan masalah adalah 4 paragraf, 1,5 muka surat. Kenapa pula 4 paragraf? Sebab ada 4 perkara tu. Ideal, cerita semasa, implikasi, proposal. Sebab lagi banyak kita cerita, lagi kita kabur. Mak nak pinjam RM40 lah. Sebab ada masalah dengan kawan lah. Kawan tu. Jadi sebenarnya nak pinjam duit kan masalah kawan. Kan? Ataupun masalah apa? Tak tahu. Sebab banyak. Mula dengan nak pinjam RM40. Kenapa RM40? Nak bayar kawan lah. Kenapa pula? Saya ada hutang dia. Kenapa hutang? Hari tu saya beli itu. Kenapa aku beli tak? Dah panjang-panjang pula. Lepas tu sebab sebenarnya saya beli itu bukan siapa? Untuk adik saya. Untuk adik mah. Dah ada adik pula. Sebenarnya masalah apa? Masalah jadi tak tahu. Sebab itulah bila panjang tak ada. Mak nak pinjam RM40. Jadi bila bagi RM40 selesai masalah. Kau nak guna RM40 untuk buat apa tu? Masalah engkau. Selesaikan sendiri. Yang tahu engkau ada masalah RM40 kan, nak mak bagi RM40. Settle masalah. Jadi itulah pemahaman ya tentang penyataan. Jadi untuk menyatakan ada masalah, ada 4 perkara. Okey, kenapa ceramah macam ni penting? Sebab buku tak cerita macam ni. Tak ada buku yang cerita macam ni. Kalau ada buku cerita pun kadang-kadang dia cerita sampai terlalu panjang ataupun terlalu pendek. Kita pun tak boleh nak connectkan dengan apa yang kita buat. Jadi ini banyak kepada kita katakan sebagai pengalaman saya berinteraksi dengan anda semua depan saya ni sebahagiannya dan juga mereka-mereka yang
Mungkin tak kenal saya kan, tapi akan berhati dengan situasi yang sama. Okey, untuk kita menyatakan masalah, pertama kita kena bagi tahu apakah, sebab tadi kaitkan dengan problem kan? Jadi untuk menyatakan masalah, tentulah kita nak nyatakan apakah ideal situation. Situasi yang ideal dulu. Okey? Situasi yang ideal. Bila dah ada situasi yang ideal, kan? Oh, contohnya kan sebuah rumah tangga adalah suami menyayangi isteri, isteri menyayangi suami. Kesalahan suami dimaafkan oleh isteri, kesalahan isteri dimaafkan oleh suami. Itu situasi yang adil. Sebarang kekurangan sama-sama dihadapi, sebarang kelebihan sama-sama dikecapi. Wah, kan indah bunyinya kan, sesuatu yang ideal. Jadi apakah situasi semasa? Jeng. Situasi semasa itulah yang kita nak buat kajian. Okey. Kalau saya katakan tadi STEM situasi ideal apa? Pelajar kita pergi sekolah. Belajar subjek sains. Lepas tu ada robot di atas meja dia. Pergi ke makmal, ada komputer, ada teknologi. Akhirnya dia kata seronok belajar sains dan dia kata dia nak jadi saintis. Yang ini pula minat nak jadi botanis, tanam tumbuh-tumbuhan. Okey, masuk ke makmal, ada satu tempat di mana boleh tanam pokok dan boleh tengok di bawah mikroskop. Dan dia rasa seronok untuk menjadi botanis. Yang ni pula suka campur-campur pula. Campur larutan ni, ada tukar warna pula. Lepas tu dia berminat. Jadi itu situasi gambaran ideal. Okey? Kenapa kita kena tahu situasi ideal? Sebab kita kena tahu bahawa kalau tidak menepati situasi ideal itu, maka itulah situasi yang kita nak kaji. Yang dikatakan masalah. Namun, situasi semasa sekarang, apa dia? Pelajar tak nak sains, pergi makmal hanya ada kursi dan bangku saja, kan? Pergi kat luar nak tanam pokok, orang lain tengok, belajar sains kan kat kelas, kenapa kat luar? Ni kenapa comot ni? Kan? Baju kena putih, kenapa comot sebab buat tanam pokok kat luar? Tak boleh. Jadi situasi semasa tak membenarkan situasi itu berlaku. Pengajaran dan pembelajaran tu tidak mendapati situasi ideal. Lepas tu kita nak minat robot, adalah katakan satu robot dibeli untuk pakai 40 orang, 5 kelas. Lepas sekali pakai, hancur robot tu. Okey. Jadi itu masalah. Jadi kalau kita tahu situasi ideal tadi, maka kita kata, oh, ini situasi semasa. Okey, situasi ideal dia guru bercerita pasal teknologi, pasal engineering macam-macam. Tapi situasi semasa, guru tak boleh buat sebab nak kena kejar silibus, nak kena habiskan buku teks, tajuk-tajuk yang banyak, kan? Tak boleh. Lepas tu cikgu baru nak cakap sikit, lebih sikit nak buat contoh yang banyak kat luar, dah bunyi loceng setengah jam, cikgu baru masuk. Budak baru nak bernafas lega, cikgu pun dah kata, okey, buka buku teks. Dah buka buku teks lah pula. Homework semalam, dah siap ke belum? Cerita pasal homework pula. Jadi, itu situasi semasa. Jadi, kita nak kaji apa? Katalah saya nak kaji tadi, saya kata nak kaji apa? Keselatihan guru. Jadi, guru terikat dengan sistem yang mereka diikat selama ini. Jadi, mereka mengikut sistem yang mereka telah dilatih. Maka itu situasi yang baik. Tetapi bila ada keperluan semasa, kena ubah pendekatan PNP guru tersebut. Jadi kita nak kaji bagaimanakah pendekatan yang boleh disesuaikan supaya sekurang-kurangnya kita tidak jauh daripada situasi ideal. Orang tak nampak putih itu indah. Okey? Kecuali ada warna hitam. Kan? Bukan warna hitam tu. Mencemar warna putih. Sebaliknya macam itulah. Kita tak nampak benda tu kalau kita tak nampak situasi yang ideal. Orang yang lahir dalam situasi yang haru biru, dia anggap haru biru tu ideal bagi dia. Okey? Katalah dia tinggal di, saya pernah pergi satu negara ya. Saya sebut negara tu. Negara tu kalau dia berkemah atau dia bawa barang, dia tinggal situ je. Kan? Saya pernah pergi tempat tu, saya tanyalah pada pakcik yang kemas-kemas tu. Dia faham maksud saya lah. Dia kata memang dia orang ni daripada kampung, bawa benda tu situ lah tinggalkan.
Sebab mereka tak pernah tengok negara luar yang bersih. Yalah, mereka tak ada kesempatan nak pergi kan, tak nampak. Jadi sebahagian besar tempat itu indah sebab ada fenomena yang menarik, banyak gunung berapi. Tapi itulah masyarakat dia tak boleh nak bersih sebab mereka anggap situasi yang begitu situasi yang ideal. Jadi sebab itu pertama, untuk anda menyatakan masalah, anda kena ceritakan dalam satu paragraf. Okey, contoh ya, TVET. TVET ni teknologi vocational education ya. Ataupun PTV, pendidikan PT, teknologi teknik dan vocational. Bukan bidang saya, PTV. Okey. Jadi kita nak tahu situasi yang ideal adalah mereka dapat melahirkan tenaga separuh mahir yang bekerja dalam air conditioning, automotive, electrician, apa lagi puan? Okey. Yang bagi TV tu apa? Bagi TV technician. Tapi bila habis dia PTV, kerajaan bagi duit, dia kerja jadi apa? Sales girl. Dia kerja KFC. Dia kerja apa? Four figures. Kan? Dan disorok kerja macam tu. Jadi itu apa masalah dia? Di situasi semasanya macam tu. Kan? Jadi kita ambil statistik. Kita ambil statistik daripada bahagian PTV menyatakan bahawa daripada kajian keboleh pasaran, mereka ni adalah 90% boleh dipasarkan. Tetapi bila dibuat satu survey, hanya 60% saja atau kurang yang betul-betul bekerja dalam bidang tersebut. Lagi 40% kerja tempat-tempat yang langsung tidak ada kena-mengena dengan bidang yang mereka ambil. Jadi kita nak lihat di mana salahnya. Pengurusan ke? Jadi bila kita tahu situasi ideal, okey, saya percaya anda pun juga boleh merasa. Kadang kita nak panggil plumber kan, kata nama Najib. Najib, boleh datang rumah tak? Boleh lah Osman, tapi lepas hari Jumaat. Hari ni Isnin. Lamanya hari Jumaat, taki bocor lah. Kenapa? Kerana mereka banyak orang nakkan mereka. Tapi di mana remaja-remaja yang belajar PTV ni? Saya pernah berlaku situasi itulah. Tak boleh bang, tolong malam-malam lah bang. Malam-malam tak apa, saya bayar lebih sikit. Terpaksa lah. Saya nak pakai wifi baru ni. Kan? Saya bayar dia RM150 for nothing. Dia tak boleh buat. Dia tolong bang, nak senangkan hati saya lah. Kan? Abang tengok dulu, cocok lah. Cocok. Semacam-macam cocok dia buat, tak boleh juga. Tapi dia charge saya RM150, tak apa. Itu rezeki abang. Abang datang, tak boleh buat apa, saya tak ada masalah. Tapi sekurang-kurangnya saya puas hati. Baru datang technician daripada. Tapi nak tunggu mereka 1 hari 24 jam. Okey, dia memberikan kita banyak masalah. Okey, kemudian kalau situasi semasa itu tak diatasi, apa implikasi dia? Apa implikasi dia? Sebab apakah tujuan PTV? Tujuan PTV adalah untuk membasmi kemiskinan. Kan? Mereka yang tidak baik daripada akademik, mereka yang tak boleh menguasai akademik, bidang-bidang yang kita katakan memerlukan cognitive ability yang tinggi, mereka tak mampu, tapi mereka boleh menjadi tenaga separuh mahir. Tapi kalau mereka tak nak jadi tenaga separuh mahir, apa implikasi dia? Apakah implikasi dia? Okey, akhirnya kemiskinan tak dapat diatasi. Motif kita kerajaan, cukai yang diberi oleh rakyat kepada kerajaan untuk membayari mereka ni tidak mendapat. Dan akhirnya kita import abang daripada Bangladesh. Potong rumput pun abang Bangladesh. Kan? Kerja-kerja yang lain tu, kerja-kerja electrician pun banyak juga mereka lakukan. Yes? Itu implikasi dia. Akhirnya kita akan berputar dalam pusingan yang sama juga. Tak selesai juga masalah kita. Jadi ada kajian. Jadi kita nak sebut implikasi dia. Bila sebut implikasi dia, baru orang nampak bahawa kita punya masalah tu adalah satu yang berat. Dalam situasi ideal tak tercapai, dan inilah situasi semasa, dan situasi semasa ni membawa implikasi. Dan yang terakhir apa dia? Tentulah kita propose sesuatu. Maka dengan ini saya mencadangkan satu kajian yang membuat perbandingan di antara Jerman. Okey, terutama dapat HLP tau. Ramai dapat HLP pergi Jerman. Okey, yang buat Jerman ya. Salah satu kawan saya
Muhammad Fauzi Said. Orang kenal ya, tu orang Intan ya. Dulu okey, antara orang kuat Intan ya, kerja kat kementerian sana kementerian sini. Sekarang dia buat dekat UK ya. Dia buat kat Cambridge. Okey, sebelum ni dia buat dekat Jerman. So, saya mencadangkan satu kajian membuat perbandingan dari segi aspek latihan di peringkat menengah antara Jerman dan juga Malaysia. Jadi bila kajian itu kita buat antara Jerman dengan Malaysia, kita harapkan dia boleh memberikan suatu contribution kepada aspek yang apa yang kita boleh buat. Memang kita dah buat pun, kita ada MFI, kita ada GMI, kan? Kita ada semua. Tetapi tentulah ianya perlu dilakukan dari masa ke semasa untuk melihat pula. Sebab Jerman ke, Switzerland ke, negara yang terkenal ya, contohnya Sweden, negara yang paling inovatif, mereka juga bergerak, mereka tak statik. Jadi kita nak kejar juga mereka kan. Maybe yang kita kajian kita 3 tahun lepas atau 4 tahun lepas yang dilakukan oleh oleh mereka yang buat sarjana atau doktor falsafah, maybe telah pun berada kepada situasi yang dah ke belakang. Maka kita nak buat kajian-kajian yang lebih baru. Okey, sebab itulah penyataan masalah kita berbentuk yang sedemikian ya. Adi situation dulu, situasi semasa apa dia, apa implikasi dia proposal. Bermakna 4 paragraf. 4 perenggan dah cukup. 4 perenggan 1,5 muka surat. Okey ya. Okey, kita pergi kepada sumber. Nak buat research kan? Okey, itu dia punya hierarki dia lah. Artikel adalah sumber primer, sumber utama. Dalam artikel ni selalu disebut sebagai empirical article, research article, original article. Di mana dalam tu ada data. Data empirical. Empirical ni bukan data kuantitatif. Data empirical ni adalah data yang dibuat secara sistematik. Sama ada kuantitatif atau kualitatif. Jadi artikel ini yang kita perlu baca. Okey? Dan saya sangat suka mencadangkan kepada mereka yang buat social science, humanity. Kajian yang preferable adalah kajian kualitatif. Kenapa? Kerana kita nak mencari makna kepada fenomena yang berlaku di sekitar kita. Okey, kalau nak buat survey tak ada masalah, tapi buat juga kualitatif mixed method. Kenapa? Kerana kita nakkan data itu memberikan interpretasi kepada fenomena yang kita kaji. Kita tak nak dapat faktor-faktor, dapat hubungan-hubungan, tetapi kita tidak ada makna yang boleh menjelaskan kenapa wujudnya hubungan sedemikian. Okey, saya sekadar mencadangkannya dalam bidang social science sekurang-kurangnya jangan buat purely kuantitatif. Okey? Supaya ada elemen interpretation. Sebab apa? Sebab mereka yang terlibat dengan bidang kuantitatif, mereka tak ada peluang buat kualitatif. Biarlah mereka buat kuantitatif ya. Jadi artikel itu adalah rujukan utama. Di mana dia mengemukakan data-data kajian-kajian lepas lah. Ataupun kajian-kajian semasa untuk kita rujuk, untuk kita letakkan bahawa kajian lepas itu berada pada satu garisan, okay, satu corak semasa dan kita nak membuat projection, menambah lagi kepada corak masa depan. Okey, yang kedua handbook. Handbook ni dia jangan bezakan dengan buku ya, handbook ya. Okey, handbook adalah buku-buku yang mengumpulkan artikel-artikel dalam satu topik yang khusus. Okey, kalau bab dalam buku dia lebih umum. Okey, sumber ni semua bergunalah, macam-macam sumber lagi lah. Ataupun sumber daripada organisasi. Sumber daripada organisasi selalunya sumber semasa dalam penyataan masalah. Contohnya Intan mengeluarkan statement mengatakan bahawa statistik menunjukkan sekian-sekian lah. Jadi dari statistik tu maybe dia ada maklumat tentang masalah atau isu yang dikaji. Contohnya lah, Intan mengeluarkan statement menyatakan hanya 30% saja agensi kerajaan mengoptimumkan 80% pengguna ICT sebagai contoh sedangkan 70% lagi tidak menggunakan. Kita pun tak tahu kenapa. Kenapa? Kan? Tapi itu feedback yang Intan dapat. Jadi kita ambil statistik itu sebagai rujukan untuk kita memulakan kajian kita. Okey, jadi organisasi lah. Dalam buku dia lambat. Tapi organisasi terkini.
apa sajalah. Okey. Contohnya katalah Kementerian Komunikasi, okey, mengeluarkan statement menyatakan bahawa bahawa hanya 40% saja, okey, mereka yang berakses, yang boleh akses kepada internet, murid-murid ni, okey, ataupun sekolah yang terlibat dengan online learning secara aktif. Tempat mereka ada internet, tetapi kenapa mereka tak terlibat secara aktif? Sebagai contohlah. Jadi peratusan tu boleh kita jadikan sebagai sumber kepada kajian kita, tetapi kena disokong oleh data-data dalam kita punya artikel ataupun handbook atau bab dalam buku. Dan juga sumber-sumber dalam talian yang pelbagailah, sebab ada kalanya penulisan itu mencetuskan pemahaman dalam talian, terutama benda baru. Okey, cuma nak merujuk dalam talian adalah sebagai rujukan yang terhad. Perlu disokong oleh rujukan primer. Tetapi untuk mencetuskan isu, kita boleh ambil isu daripada talian. Okey, yang kita maybe tak tahu. Dan malah sekarang pun kita dah ada kajian namanya sentiment analysis. Kita pun dah ada kajian namanya sentiment analysis. Kajian tentang sentimen sesuatu isu dalam medsos, media sosial, yang dulu tak wujud kajian begitu. Okey, dan kajian itu telah pun dimanfaatkan sepenuhnya oleh organisasi yang terlibat dengan online business. Mereka boleh manipulate. Okey, tapi kita dalam organisasi kadang-kadang ketinggalan. Kenapa? Kerana kita maybe tidak melihat itu sebagai satu kepentingan untuk dapatkan perhatian. Tetapi dalam bisnes, yes. Katalah awak nak beli satu kursi lah. Awak nak beli kursi apa? Kursi game. Kan kursi ada game kan? Kursi game tu pelik sikit bentuk dia kan? Awak nak beli. Awak cari kursi game tu, tapi awak tak jadi beli. Selama berbulan-bulan lah akan keluarlah kursi game tu. Setiap kali awak buka internet, keluar kursi game. Keluar kursi game. Keluar kursi game. Dia suruh kita beli. Selagi kita tak beli, selagi tu dia keluar. Sebab kita dah pernah cari tapi tak beli. Mana dia tahu? Itu semua big data punya urusan. Okey, tapi kalau kita boleh buat organisasi kan, katalah kita bagi kerja tak siap, kita buka komputer je, bila nak siap kerja. Buka komputer je, bila nak siap kerja. Buka komputernya, lagi 3 hari Osman tak siap lagi. Jadi kita pun, alamak, asyik remind kan. Tapi tak macam tu pula. Okey, jadi itu maksud saya lah. Jadi sumber-sumber itu perlu dimanfaatkan. Okey ya. Okey, next. Okey, sekarang ni kita nak mengurus artikel. Yang ini adalah suatu yang saya katakan sebagai driving license. Tak ada driving license, don't talk about having a car. Tak ada Mendeley, jangan cerita pasal buat research. Apa itu Mendeley ya? Jadi saya mohon ruang kepada mereka-mereka yang dah tahu apa itu Mendeley supaya untuk mereka-mereka yang belum tahu. Okey, ramai yang dah tahu lah kan. Ramai yang tak tahu terutama yang belum buat kajian. Okay, Mendeley adalah pengurusan artikel. Untuk kita search lah. Jadi saya akan gunakan masa ini untuk mendemonstrasi penggunaan. Okey, sebelum tu saya nak tambah kat sini, takut ada yang terlupa tadi kan. Apa dia? Problematization. Kita perlukan apa tadi? Kita perlu capai 3S ya, iaitu standard. Okey, kita perlu capai sama ada standard ataupun superior, IOR, dan juga untuk mencapai specialty ya. Specialty. Okey. Okey, sekarang ni saya nak tunjukkan Mendeley. Ini adalah perisian namanya Mendeley. Okey. Kalau pun kecil tak ada masalah. Ini cuma demo untuk memberitahu anda lah. Tapi anda kena search sendiri. Okey, saya perkenalkan Mendeley sebab dia satu pengurusan artikel secara percuma. Okey, percuma ya bagi mereka yang belum tahu lagi. Satu perisian yang menguruskan artikel secara percuma. Okey, contohnya ini adalah artikel. Okey, saya klik kat sini ada sebanyak all document ya. Saya ada 2100 artikel. Wah, cantiklah pula nombor ni. Okey, macam tahun 21 kan, 21,000 artikel, perfect artikel. Ini yang saya dah kumpul, ada 2,100 artikel.
untuk kegunaan saya lah. Okey, kalau saya nak cari katakan ya, katalah saya nak cari artikel yang saya tulis sendiri. Okey, saya type nama saya lah. Okey, OTHMAN. Okey, TALIB. Ini semua artikel yang saya atas nama saya. Kejap. Oh, okey ya. Ini semua artikel atas nama saya. Okey, nampak nama saya tu yang warna lebih kuning tu, bukan saya namakan ya. Memang dah inilah artikel atas nama saya yang saya dah kumpulkan. Okey, katalah saya nak buat kajian, nak lihat pasal tadi tajuk STEM kan. Okey, saya tak pilih author lah. Saya pilih title ya. Ini artikel yang telah saya download. Nanti saya tunjukkan macam mana nak dapat artikel ni. Okey, title. Okey, saya type katakan STEM, STEM ya. Jadi semua artikel STEM keluar. Ada berapa banyak artikel STEM? Saya klik satu ya. Okey, saya klik satu artikel kat sini. Kemudian saya Ctrl A. Okey, ada 194 artikel atas tajuk STEM. Saya boleh buka nak tajuk apa? Okey, katalah saya nak tajuk Development of Personal Character through STEM Integration. Saya double klik ya. Pam. Okey, inilah artikel daripada Indonesia. Okey, kalau saya nak ambil artikel saya pula tajuk STEM. Okey. Saya letak nama saya and ada tak Okey, ini artikel saya yang ada nama saya dan ada tajuk STEM. Okey. Yang tadi artikel atas nama saya, sebarang artikel. Yang ini artikel saya ada nama saya, okey, dan juga ada perkataan STEM. Okey. Jadi macam itulah mudahnya kita nak menguruskan ni ya. Lepas ni Intan kena panggil saya untuk buat tajuk pasal artikel pula kan. Ni contohlah ya. Ini student-student saya, dia buat kat Mara College Junior. Okey, contohnya macam itulah, apa saja kita boleh cari. Okey, yang tak boleh cari mak ayah kita saja kat sini. Selain daripada tu kita boleh cari ya. Jadi banyak artikel. Okey, ataupun kita tak ada idea. Aku nak cari kajian, aku nak buat contohnya method aku namanya quasi. Kan? Jadi aku tak perlu tajuk apa. Tajuk apa pun tak kisah, siapa penulis pun tak kisah, yang kisah method dia. Itu saya gunakan quasi eksperimen. QUASI. Quasi eksperimen. Jadi ada berapa tu artikel yang ada perkataan quasi? Ctrl A, ada sebanyak 161 artikel tentang quasi. Saya double klik kat sini, quasi eksperimen. Kan? Tajuk tak kisahlah sebab kita bukan kisah tajuk, kita kisah teknik dia. Kan? Teknik dia. Macam kita kata teknik menjahit jeluju. Ada tak kisahlah keluar tajuk songket ke, keluar tajuk baju kurung ke, keluar tajuk kain plekat ke. Yang penting cara menjahit jeluju. Macam itu maksud dia. Jadi kalau anda tak kuasai ini, maka anda akan kekurangan banyak benda. Tak ada lisennya. Jadi senang saja nak download artikelnya. Sekarang ni ini adalah untuk pengurusan dia. Dan kita boleh jadikan pula. Contohnya saya nak asingkan artikel tentang nak asingkan artikel tentang let's say childhood. Childhood ya. CHILD child HOOD. Artikel childhood je. Nanti saya buka childhood je. Jadi saya pergi mana? Pergi ke all document. Saya type childhood saja. Okey, saya tak payah type lain. Dan kemudian dia dua benda. Tajuk childhood saja ataupun dalam artikel tu ada perkataan childhood. Mana nak? Saya tak naklah, saya nak tajuk saja childhood. Okey. Jadi saya ambil title. Okey, tahu apa ada Okey, saya ambil title, maka saya ambil childhood. CHILD. Okey, tak habis haja pun tak apalah. HOOD. So childhood. Jadi ini semua artikel childhood. Saya pun ambil sini, saya pun Ctrl A, saya pun drag and drop. 40 artikel tentang childhood. Okey? Jadi kalau ada 43 artikel childhood, kita buat kajian pasal childhood, takkanlah tak tahu. Kan? Takkanlah dalam baca 40 artikel tak tahu childhood tu apa dia. Kan? Itu maknanya bengong tak tahu dalam 40. Okey? Sebab nombor 40 ni bahaya. Okey, dah baca 40 artikel, kalau 44 tak faham juga, ambil berhenti. Okey?
So letak kat sini, childhood kita lepaskan. Sekarang ni kita pergi kepada, kita clear balik. Ni all document, pergi kepada childhood, ni 40 tadi je. Sini je 40, tak payah buka tempat lain dah. Contoh kan. Jadi sekarang isunya apa? Macam mana kita nak dapatkan artikel ini. Awak kenakan, awak perlukan apa? Awak perlukan Perlukan internet untuk saya perlukan internet. Okey, kejap saya cari kejap. Guna gas Saya guna gas, okey. Okey, good. Connected ya. Okey, sekarang ni pertama tak ada masalah, awak download saja dan pergi saja ke internet, type saja Mendeley, awak download lah. Itu adalah satu benda yang biasa. Awak pandai download macam-macam benda kan. Type je Mendeley. Okey, Mendeley awak nak download kan. Nampak tu Mendeley free download kan. Awak klik kat situ nanti adalah arahan, ikut sajalah nak download, free download. Okey. Tu semualah. Okey, lepas tu akan ikut arahan-arahan tertentu. Okey, tak ada masalah apa-apa. Maka anda juga akan dapat satu lagi ni namanya Mendeley Search Online. Ni Mendeley juga. Tadi namanya Mendeley Desktop. Bila awak download nanti awak akan juga dapat Mendeley Desktop. Dan ni namanya Mendeley Web. Okey. Nak tanya ni, Puan bidang apa Puan? Apa? Islamic Banking and Finance. Islamic Banking? Islamic Banking. Okey. Saya nak tanya Puan ni nak buat PhD katakan. Ke dah ada PhD dah? Belum ya. Islamic Banking. KING kan. Kalau terletak Islamic Banking tu, dia akan cari Islamic dengan banking. Kita nak Islamic Banking ya. Cuba enter dulu. Ini adalah semua perkataan Islamic Banking. Okey, ada 12,532. Ini bukan nak baca ni, nak tidur atas artikel Islamic Banking pun boleh. Okey. Kata susahlah. Itu maknanya tak reti. Okey, Islam. Tapi kita nak perkataan Islam banking. Nak perkataan, kadang-kadang dia keluar Islam dan banking. Kita nak betul-betul perkataan Islam banking, kita kurung dia supaya dia mencari perkataan Islamic banking ya. Ini kelas percuma ni ya. Mana pula asterik ni ya. Awak tak nampak saya ada dua lampu Jadi kekok nak pandang komputer saya. Dan ada dua lampu, ada pula dua gadis di apa di tepi saya ni kan. Jadi dia dua kali kekok pula Okey. Kita kurung dia supaya dia keluar Islam banking je. Kita pun search Dushum, okey. So nampak tak daripada berapa ribu tinggal 9,000 kan. Tapi kita kena pilih nak baca yang terkini saja. Saya nak baca tahun 2021 saja. Dengan tahun 2020. 2021 ialah 2021 kan. Kan? Lepas tu nak baca jurnal je, tak nak baca buku lah, nak jurnal je baca sebab jurnal ni sumber primer. Kan? Kemudian sebenarnya jurnal ni sebenarnya tajuk saya ni keluar kat mana? Keluar kat sini ada 23. Keluar kat sini ada 11. Keluar kat sini ada 11. Keluar kat sini 8. Dah tahu dah jurnal mana kita nak tahu yang akan keluar tajuk kita yang banyak. Dulu ada tak benda ni? Dulu tak ada. Kenapa tak ada? Sebab sekarang ni dah advance. Sebab tu siapa buat PhD sekarang sampel saja. Kan? Orang tanya doktor apa tip? Tak ada tip-tip. Tak ada tip. Kau pelajari Mendeley semuanya. Okey, sekarang ni kita dapat 457. Okey, nak ambil open access. Apa open access? Ini nama-nama orang. Namanya apa ni? Namanya apa? Leading author. Maknanya yang banyak tulis pasal ni, dia ada 6 artikel dia. Untuk guru dia lah. Dia paling banyak 6 kan? Dan lain-lain lah. Kemudian nak ambil open access. Apa open access? Kita boleh, kemungkinan kita boleh dapat secara percuma. Jadi, kita baca 250. Kan? Kalau tahun 2021, muntah tak ni? 250 pun dah cukup dah. So, dah boleh daftar lah PhD. Okay? Tak ada masalah ya. Puan jadi kita nak download artikel ni. Contoh artikel ni, jadi kita bila tengok artikel ni, kita boleh pilih lah. Oh, ini pasal, Malaysia lah pula. Nampak? Kan? Kan? Tapi nak pasti Malaysia. Nak pasti Malaysia macam mana? Tak ada perkataan Malaysia. Tak payahlah kita nak cari pula. Tak ada perkataan Malaysia. Keluarlah kita search ya. Ping. Ya. Letak balik ada 52 tahun 2021.
Okey, ada 55 puan, cantik puan. 55 tu artikel Malaysia. Okey, semua ni bukan Malaysia ni. Bukannya tipu-tipu. Tipu ke? Tak ada tipu lah. Ini Malaysia ni ada 55. Cukup tak untuk baca 55? Cukup. Itu pun pensan kita kan. Kita ambil yang open access kan. Kita ada pilihan lah sebab kita tak naklah baca benda banyak dulu. Kita nak baca benda yang terkini yang boleh kita baca. Jadi ada 22 artikel. Tengok 55, 22. Weh, cantik betul nombor hari ni kan. Okey. 21, 22 artikel kena baca. Okay. The influences of competency toward the performance of the banking industry in Malaysia. Ini tajuknya agak apa? Agak terbuka kan? Tak apalah, kita klik kat sini. Okay, nampak tak tepi ni? Dia boleh baca abstract dia. Kenapa? Kalau kita baca, oh tak kena mengena dengan aku lah. Tak payah baca. Baca yang kedua pula. Policy maker. Ini yang paling sesuai dengan aku. Aku nak ambil. Kita download ya. Okey, jadi sekarang ni saya nak klik kat sini. Kita nak download. Okey, biasalah dia yang pertama kali tu suruh sign in macam-macam kan. Okey, tak boleh Tak apa. Tapi benda ni kita ambil balik. Kita cuba gunakan kejap atau view PDF ya. Okey, dah dapat. Lepas ni belanja syarat, okey? Dah dapat kan artikel ni. Nampak apa ni? Kita dah download lah. Download dalam Mendeley. Okey, jadi okey. Kan tengok ya. Saya klik kat sini. Okey. Adalah cara nak download. Kan? Okey, sekali lagi nama siapa tadi nama dia? Okey, nama dia Kita Murah. Siapalah pula Kita Murah ni? Kan? Ingatkan nama Siti Haliza ke? Ni Kita Murah. Tak apa Kita Murah. Tahu bila ni? Tahun Kita Murah 2021. Apa hal pula Kita Murah buat kajian pasal ni kan? Oi, dia buat BNM lah, Bank Negara Malaysia lah, The Malay Muslim. Nampak tu Kita Murah buat. Takkanlah puan tak nak buat kan? Okey, so kita download Kita Murah 21. Download. Okey, Kita Murah. Kita Murah 2021. Okey, saya pun save. Pam. Okey, so kita buat magic Okey, kita buka pada Mendeley. Ini Mendeley tadi kan? Kita buka Mendeley. Okey, kita pergi kepada recently added yang kita baru masuk. Ada tak Kita Murah? Ada tak Kita Murah? Itulah Kita Murah dah masuk dalam kita punya Mendeley. Dah dapat satu Kita Murah. Baru satu. Kalau setengah jam dah 30. Habis nak apa? Buatlah proposal. Contohlah kan. Contohlah, cakap senang kan. Okey. Jadi dah boleh buat rujukan pula. Itu namanya kita buat demonstrasi. Okey. Betapa mudahnya. Jadi katalah kita nak buat rujukan. Jadi kita pergi kepada slide yang terakhir. Okey. Ini adalah demo sekejap. Okey. Lupa pula snowball tadi. Tadi ada perkataan snowball dalam saya punya slide tadi. Ada perkataan snowball. Ya. Kita pergi ke bawah. Okey. Apa dia snowball? Okey, kita dah search kan. Snowball tu kita mencari berdasarkan artikel kita baca. Katalah puan baca ataupun siapa baca artikel ni, balik baca artikel ni. Kita baca artikel ni, kita katakan dia buat kajian pasal apa ni? Bank Negara Malaysia. Okey, pasal the syariah. Okey, so kita baca lagi Kita baca. Okey. Kita nak katalah because of this historical background, the banking is said to be a product of Islamization of banking. Katalah puan nak dapatkan artikel ni. Kan, nak dapatkan artikel ni kan? Pergilah kepada Aziz ni, 2014. Kan? Jadi kan kita dah nampak artikel yang dapat nampak tu annual report banyak guna annual report lah. Okey. Kalau journal pula, ke mana journal sini yang kita nak baca secara lanjut? Okey, ini annual review of psychology contoh Contohlah puan nak rujuk artikel ni sebab dia mungkin berkaitan lah, katalah kan, nak rujuk artikel ni oleh Campbell. Tak naklah, kita ambil baru sikit lah Kita ambil baru sikit. Itu kalau ada yang 2000, ini buku kita ambil yang journal dulu. Ini international, ini 1997 lama lagi. 2016A. A itu mana apa? Dia ada 2 artikel dalam tahun yang sama. Okey, car culture in modern Malaysia. Apa pula cerita car tu? Okey, kita cuba. Okey, kita ambil Kita ambil artikel Malaysia halal lah. Ini halal ni termasuk juga
banking berkaitan kan dalam contemporary Islam. Okey, kita boleh ambil artikel ni. Okay, cuba kita ambil ambil artikel ni. Okey, kita pun nak snowball untuk mendapatkan artikel ni. So pergi balik ke tempat yang kita cari tadi. Okey, di mana kita mencari dalam search ni. Okey. So kita buanglah yang kita dah perlukan. So kita perlukan tajuk ini. Tajuk ni saya nak buat secara paste saja ya, paste. Okey, iaitu manufacturing halal in Malaysia. Kita pun search. Okey, ada tak? Sama tak dengan orang ni? Sama. Jadi benda tu namanya snowball. Apa snowball? Dia berkait-kait. Jadi kita nak baca apa kita rasa nak baca je. Jadi dia dapat contemporary. Okey, jadi kita pun dengan cara sama kita download artikel ni. Okey. Dan kita boleh gunakan juga DOI. Dan adalah macam-macam strategi. Yang pentingnya kita tahu. Okey. Siapa yang kita tahu kat Malaysia ni pasal apa yang menulis pasal banking. Kita tarik nama, kalau tahu nama dia lah. Okey. Contohnya kita cuba kita cuba Baharudin ya. Baharudin ni dia buat apa ni? Kejap dia keluar Baharudin kat sini Saya tak okey, katalah kita nak baca artikel daripada Baharudin. Okey, sebab dia cerita pasal apa? Halal dan juga dia Baharudin. Jadi kita kena tahu nama dia siapalah. Okey, cuba type Baharudin. Okey. Ni Baharudin ya. Kita type Baharudin. Saya cuba Baharudin. Baharudin halal lah. Kan keluar macam Baharudin kan? Okay, kita letak halal supaya kita nak kaitkan Baharudin dengan halal. Ni Baharudin dengan halal kan? Tu ni pun sama juga. Baharudin dengan halal juga. Okay? Jadi ini adalah Baharudin dengan halal juga. Apa maksud dia ni? Maksudnya kalau kita dapati seorang penulis tu cerita pasal benda itu dan kita nak tahu apakah dia tulis lagi tentang perkara tersebut, dia akan berkaitan je. Berkait saja. Nak tak nak saja. Kan? Dulu boleh buat macam ni tak? Susah. Sekarang senang saja menggunakan Mendeley. Sebab tu Mendeley saya katakan sebagai driving license lah. Jadi kita buka kat sini, klik kat sini. Okey, kita view PDF. Okey, kalau tak dapat, kita pergi kat sekarang ni banyak dah. Okey, kalau tak dapat kita cuba dapat di tempat lain. Okey, Google Scholar. Okey. Kekok juga bila nampak skrin besar ni kan. Okey, kita lihat Google Scholar, mana kau? Google Scholar. Okey. Right click, kita pun paste. Okey. Kita pun search. Dah keluar si Baharudin. Okey, lain tajuk mana? Ni okey ni dah dapat si Baharudin. Okey, kalau kita letakkan tanda ni kita dapatlah. Okey, ni dah dapatlah si perempuan rupanya. Bolehlah tu. Okey, Baharudin Siti Aminah SA patutlah dah dapat tajuk ni. Nak buat apa ni? Kita pun download. Atas nama Baharudin 2018 salah Baharudin 2018. Kita pun save. Tu je kita buat. Jadi dia pergi mana? Dia masuklah kita Mendeley. Okey, klik kat sini. Okey, pergi kat kita punya library. Okey, dah nampak Baharudin kat situ. Dah kita punya. Ambil ni, ambil Baharudin, letak dekat alamat kita buat Okey, kita buat double klik. Buat apa? Islamic banking Kita buat Islamic banking. Okey Dah dapat pergi balik pada all document. Pergilah ke all document, pergi kat recently added. Okey, ambil dua ni. Satu, tekan control. Dua, tariklah dia masuk ke dalam Islamic banking. Dah dapat dua. Okey, sambil-sambil sembang-sembang dapat dua kan. Bayangkan kalau kita ada setengah jam lagi. Mau pensan kita. Tapi janganlah tamak pula. Kita baca satu persatu. Dapatkan artikel yang relevan sahaja. Yang relevan saja. Kan? Kita ada pilihan lah. Contohnya kita nak bagi sedekah kan. Ramai kita bersaudara mara kan. Bagi kepada anak kita dulu. Lepas tu baru kepada anak buah kita. Jangan kau bagi yang
yang lain pula nampak oh ini comel ni bagi tak ambil anak buah secara mara kita dulu yang relevan dengan kita kan. Macam itulah sebab ramai. Lainlah anak kita 2 orang, anak buah kita 4 orang. Tak apa, bagi semua. Ini anak kita 8, dah kahwin 4, cucu lagi, pensan kita kan. Bergantunglah kepada keperluan kita ya. Saya nak tunjukkan bagaimana mudahnya kita mengurus artikel. Okey, tak ada masalah ya. Okey, kita pergi yang terakhir. Okey, iaitu zero draft. Belum lagi. Satu lagi ya. Satu lagi ya. Okey, start snowball. Lepas tu method lah. Method ya. Okey, method ni ada 4 perkara saja awak kena tahu. Apakah dia research design awak? Apakah dia research design awak? Reka bentuk kajian awak. Okey, reka bentuk kajian pula kalau boleh saya celah-celah kat sini. Yang pertama, apakah approach dia? Okey. Apa dia approach? Saya type ya. Tak apa kot. Okey, nak tambahkan biasalah. Okey. Okey, sama ada kuali atau kuanti atau mix. Okey, approach ya. Approach apa dia? Kuantitatif, kualitatif, mix, method ataupun multi method. Ada 4. Okey, itu kalau kita buat approach. Okey, lepas tu ada pula dia reka bentuk dia. Okey, design ya. Tu design. Okey, survey kuantitatif, saya buat survey. Saya buat case study. Macam Puan boleh buat case study, itu namanya kualitatif. Okey, ada juga case study campur dua-dua, iaitu mixed method. Ada juga kita buat kuali tak ada kena-mengena, kita dapat 2 data berasingan, kita interpret berasingan, namanya multi method. Jadi itulah antara perkara yang kita nak kena tahu. Lepas tu population dengan sampling. Okey, saya mencadangkan supaya macam mana ya, supaya kita ada frame kepada population. Jangan ambil kaki tangan kerajaan, tak. Ambil kaki kerajaan kategori A. Kaki tangan kerajaan kategori B. Kaki tangan kerajaan satu kementerian. Kaki tangan kerajaan, jangan ambil semua sekali. Nanti kita tak boleh nak buat interpretasi. Kalau sebab data kita tu jadi kuat kalau kita ada frame. Contohnya dapatan ini merujuk kepada pegawai kategori A. Ini dia punya pendapat persepsi faktor dia. Tak sama dengan kategori B, C dan sebagainya. Tak sama. Kalau kita campurkan semua sekali, akhirnya kita nak kata kaki tangan kerajaan meaningless. Meaningless lah. Dia tak ada banyak bawa makna. Kenapa? Kerana faktor tu disebabkan oleh kategori A pun ada, kategori B ada, kategori C pun ada. Kita nak apply kat mana tahu. Tapi kalau faktor tu disebabkan daripada kategori A, contoh cikgu kan, kita ambil populasi cikgu semua, tak guna. Kita ambil cikgu sekolah rendah. Lagi cantik cikgu sekolah rendah ajar matematik saja. Ada pun itu pun ada beribu-ribuan. Jadi kita ambil, jadi bila kita dapat satu perkara tu, maka dia applicable kepada guru tersebut dalam konteks tersebut. Dan boleh applicable kepada guru matematik konteks lain. Tapi kalau kita buat guru semua sekali kita masukkan, sampling kita akhirnya tidak akan berikan maksud yang baik. Terlampau umum. Okey, dan juga instrumentation ada 2 juga ya. Jangan lupa instrumentation pada 2, iaitu kena validate dan kena semak reliability. Itu biasanya reliability. Okey, 2 perkara tu awak kena lakukan untuk pastikan bahawa instrumen awak tu instrumen yang boleh memberikan dapatan yang dipercayai. Kalau tidak, habis kan? Tak valid dan tak reliable. Dan data analisis yang ini saya mencadangkan bila awak dah dapat idea, baca artikel tu dah baca 15 artikel. Daripada 15 artikel tu ada 3 cara analisis data. Kan? Yang ini deskriptif. Hanya gunakan analisis peratusan semualah, tu tak payah belajar. Yang kedua ni nak gunakan contohnya awak buat sarjana, gunakan multiple linear regression. Apa benda tu? Baca dapatan tahu, tapi data mana dapatan ni tak tahu. Kena ikut kursus statistik. Intan pun ada buat. Saya pernah datang Intan sekali tahu. Lecturer UiTM buat, masa saya buat master. Dululah kan saya tahu. Okey, saya pernah datang ke Intan sekalian, dia buatlah. Okey. Kemudian
Awak tengok pula, saya nak kaji hubungan. Hubungan ni boleh dilihat secara lebih advance menggunakan structural equation modeling. Benda apa ni? Tak tahu. Kena pergi kursus. Sebelum masuk belajar kalau boleh. Kenapa? Kerana dah dapat data baru bagi kursus, nanti awak pening kepala. Sebab apa? Cara pengambilan data tu akan terlibat dengan cara awak menganalisis. Kalau awak salah menganalisis, maka salahlah. Kenapa? Analisis tu memerlukan data bentuk macam ni. Tapi awak kutip data bentuk macam ni. Analisis perlukan data umpama dalam bentuk skor. Skor tu apa dia? Macam matematik, skor, skor sains, skor motivasi, skor IQ. Awak buatlah bentuk agreement. Setuju, tak setuju, sangat setuju, apa setuju. Tak boleh data macam tu. Tak boleh nak dianalisis dengan apa yang awak nak buat. Tak boleh, sebab tu kena belajar awal-awal. Ya? Alhamdulillah kita dah sampai ke penghujungnya. Zero draft of thesis. Ni siapa tulis ni? Yang main-main? Baru 2 jam dah boleh tulis ya? Dengan rujukan dengan semua sekali ya. Okey. Zero draft of thesis. Apa bendanya? Okey. Ini adalah satu hanya persian saja. Microsoft Word yang ada kalanya orang yang tak banyak menulis tu dia tak heran. Kejap sebenarnya. Saya nak demo saja. Kejap Okay. View. Kejap. View collapse. View. Confuse pula nak tengok mana atas kan ya. So ini adalah setting untuk penulisan. Tak ada apa kan, macam biasa je. Tetapi sebenarnya dia lebih daripada sekadar biasa. Okey, kalau kita buat kajian, katalah kita nak mulakan dengan klik bab ya. Ting, keluar bab. Okey. Lepas tu kita pun enter. Lepas tu kita ada pendahuluan. Kita tu boleh tukar bahasa Inggeris ya. Pendahuluan. Okey, apa lagi yang selalu kita ada? Apa pendahuluan? Katalah latar belakang kan. Sejarah kan. Katalah sejarah apa-apa pun tak kisah. Lepas tu kita ada apa? Masalah kajian. Kita tipu-tipu kan. Masalah kajian. Lepas tu kita ada objektif. Contoh ya. Lepas tu kita ada persoalan kajian. Ini bab pertama kan. Lepas tu kita ada apa lagi? Kita ada signifikan, hipotesis semula. Katalah kepentingan kajiannya. Kepentingan. Okey. Kepentingan kajian. Habis. Kita enter kan. Jadi nampak tak? Kat tepi tak ada apa-apa. Jadi pendahuluan ni adalah heading nombor 2. Sebab ni heading nombor 1. Semua ni pula adalah heading nombor 3. Sebab 1, 2, 3 lah. Heading nombor 3. Okay, awak nampak semua kat sini kan? Semua dah muncul dekat sini. Okay? Kita boleh klik saja mana. Oh, kata tersilap kan? Patutnya objektif persoalan dulu baru objektif. Kita dah type banyak-banyak kan? Contoh ya, kita dah type banyak-banyak Okay, kita dah type katakan. Awak tengok je kan? Ini sebab ni semua dummy saja. Okay, awak dah type katakan 5,2 Okay. Oh, sorry. 2,5. Okay, 2 kali 2,5. Itu tak ada kena-mena dengan research ya. 2,5 Okay, katalah awak dah buat objektif. Kan, lepas tu awak pun dah buat persoalan kajian. Okay, katalah awak buat persoalan kajian RQ1, RQ2 kan. Okay, RQ1 tak tahu apa pun. Lepas tu RQ2 tak tahu apa pun. Tiba-tiba awak dapati alamak patutnya persoalan kajian dulu. Awak perlu buat, awak tarik ke atas je. Tarik je ke atas. Awak tengok nombor dia semua dah susun cantik dah 2.3, 2.4. Semua tu dah tak ada isu ya. Okey, dah habis ni. Okey, pergilah pula. Tiba-tiba awak rasa bahawa patutnya objektif ni anak kepada apa? Objektif anak kepada persoalan kajian. Ni 2.3 tau. 2.3 dengan 2.4 adalah adik-beradik. Tapi kalau anak dia klik objektif ni nombor 4. 2.3.1. Semua tu tersusun secara automatik ya. Okey, kita pergi pula bab kedua. Itu bab pertama. Okey, kita klik je bab. Dah 2 sorry. Ini bab apa ni? Bab 1. Ni dah tertekan ini heading 2 Okey. Tak ini tak apa.
Kalau ke dalam dekat tesis, nanti dia akan kecil ujung tu. Tesis kena sama. Yang ini untuk menentukan sebab kita boleh tutup dia. Okey. Okey, so dalam bab 2 kan. Okey, bab 2. Samalah ulang dia. Bab 2 kita ada apa puan? Ingat tak masa buat master dulu? Ingat tak? Literature sorotan. Ini bahasa daripada UKM ya, sorotan literature atau sorotan kajian lepas kan. Okey, apa lagi ada? Katalah kita mulakan sorotan kajian dengan apa? Dengan pendahuluan, dengan pengenalan lah katalah, pengenalan kepada kita punya topik. Lepas tu kita ada katakan kita kaji pasal STEM kan? Pendidikan STEM. Okey, kita kaji pasal pendidikan STEM. Lepas tu kita ada di bawah pendidikan STEM tu katalah pendidikan matematik lah anak dia kan. Kita buat kajian pasal pendidikan matematik di bawah pendidikan STEM, matematik. Lepas tu kita ada apa isu dia? PNP lah, pengajaran dan pembelajaran. Apa teori kita guna? Katalah kita gunakan kata-kata project based learning ya. Pembelajaran berasaskan projek. Katalah lepas tu kita ikuti dengan kajian lepas kan. Kajian lepas. Okey, kalau itu ini adalah heading nombor 2. Kan? Okey, semua ni heading nombor tertinggal heading nombor 3. Tertinggal S ya. Ni heading nombor 3. Tinggal S ya. So macam itulah. Tapi kalau kita dah katakan yang ini anak kepada yang atas tu, kita klik je anak dia. Dah jadi anak Jadi semua tu akan tersusun dan habislah cukup tak payah. Lepas tu kita ada references ataupun rujukan rujukan. Itu heading nombor 2. So kita dah ada kat sini semua. Okey, kita dah ada semua. Okey, katalah pendidikan macam mana ya? Katalah pendidikan STEM ni kita nak perkenalkan di ke atas. Okey, kita dah ada saja saya buat dah ada. RAND kita buat 3 5. Okey. Kita dah ada dah cerita pasal pendidikan tu. Rupanya salah. Patutnya kita kenal kat atas. Ambil pendidikan STEM ni. Okey. Kita ada pendidikan STEM. Okey, pendidikan matematik kekal kat bawah ni. So kita jadikan di heading ni lah. Okey. Tapi di bawah dia. So pendidikan STEM ni patut kat atas kita ambil katalah dia selepas sejarah. Kalau selepas sejarah 1.2 kan. So kita letak kat sini, kita letak dia 1.2. Okey, nampak tak 1.2 sekarang dia? 1.2. Ada apa-apa? Tak ada ubah apa-apa. Kau tariklah, kau tolaklah kat mana pun. Tak ada masalah apa-apa. Okey. Lepas tu bab 2 ni sekarang ni bab 2 dia dah bercantum dengan bab 1 kan. So kita pergi kepada layout, kita break ya. Kita break dan tendang saja keluar. Tendang dia. Okey dah. Dan dia tak akan bercampur. Okey? Dia tidak akan bercampur walaupun apa yang berlaku. Okey, nampak tu bab 2. So kalau kita tak percaya dia campur tak campur, kita buat lagi. Tipu-tipu Okey. Kita buat banyak kita buat katakan 5,5. Okey, dan kita enter. Okey, ada 5 ayat, ada 5 paragraf. Okey, walaupun dia pergi mana pun tetap dia pada page yang sama. Jadi hidup kita mudah. Okey, kita nak gunakan Mendeley pula. Klik kat sini balik, break, tendang dekat next page. Okey. Kita nak gunakan Mendeley kan sebab kita lagi 15 minit. Okey. Alamak silap sebab saya letak cursor dekat situ Lepas tu cursor letak kat sini. Klik kat sini lebih mudah and then kita pun break dan kita pun next page Okey. Sebab tu tip tak ada. Tak ada tip. Inilah dia benda yang kita kena belajar sebab dia memudahkan kita punya penulisan kemudian hari. Okey, katalah kita buat rujukan tadi kan. Ingat katalah kat belakang ni kita ada rujukan. Ingat tadi siapa rujukan? Okey, pergi kepada references, insert citation. Pergi kepada Mendeley tadi. Okey, katalah Baharudin. Klik saja. Ping, keluar Baharudin. Okey. Letak kat bawah ni. Okey, letak kat bawah ni katalah seorang lagi. Apa tadi kan? Orang Jepun tadi kan. Kita pun Mendeley kita ambil Kitamura, kita pun side. Ping. Kan? Yang ni pula ada dua-dua sekali. Dua-dua sekali muncul kat sini. Kat mana belakang dia? Okey, muncul dua-dua kat sini. Okey, kebetulan pula dua-dua tu cakap benda sama. Insert citation, go to Mendeley. Okey, kita pun tekan control,
dan tekan sini. Ping. Dah keluar dua-dua. Iaitu mana tadi? Ini, itulah kita murah dan kita betulkan sikit lah. Dia lari sikit. Okey. Katalah kita tahu nama orang tu. Okey. Kita tahu nama orang tu letak kat sini. Tahu nama orang tu tapi tak tahu artikel kat mana. Okey, kata nama dia Tuti Aini. Kan, Tuti Aini sudah saya dia buat pasal ni lah. Kita tak tahu dekat mana artikel tu. Okey, insert citation. T-U-T-I-A-I-N-I. Okey, ni Tuti Aini. Nampak ni? Ambil Tuti Aini ni. Saya tak tahu dia mana pun. Saya type nama dia je. Dah keluar Tuti Aini dengan saya. Okey, jadi lepas dah buat tu pergi kepada references. Okey, dengan lafaz bismillah. Okey, dengan lafaz bismillah. Dah siap. Okey, dah boleh hantar proposal. Okey, dah sampai 3 jam. Okey, dah siap. Ni semua ni kita dah buat. Okey, sebelum tu nak buat table of content kan? Okey, kita pergi balik kepada layout, break. Okey, dan juga next page. Okey, kita nak buat table of content lah. Okey, so benda ni hanyalah demonstrasi lah. Okey, apa dia? Kandungan kan? Kandungan. Okey, kandungan. Okey, kandungan kan? Kandungan je Ada kandungan lain tak? Tak ada kandungan kan? So kita put enter. Okey, dan kita kena pastikan ni nombor Roman ya. Sekarang ni nombor 1 kan? Mana boleh dia mesti nombor Roman. Pergi kepada insert. Okey, pergi kepada page number. Ambil lah format dan tukar kepada Roman. Okey, dan start dengan 1 Roman, klik OK, pam. Okey, nombor 1 Roman. Dan ini bab 2 dia tertukar. Kita klik right click, kita start dengan 1 balik. Dah. Ni dah nombor 1 kan. Oh, nombor 2. Okey, klik kat sini, tukar baliklah, insert, page number betulkan semua lah sebab kita buat tadi dah draft. Sebab tu namanya zero draft. Okey, off thesis ya. So pergi pada format, tekankan nombor 1. Okey, kita pun okey. So dah dapat nombor 1 kan. So dengan lafaz bismillah. Okey. So dengan lafaz bismillah sebab kita ada 10 minit. Okey, maybe kita sembang-sembang benda lain ya. So kita pun pergi kepada references. Okey, table of content. Okey. Custom table of content kita nak ambil 4 sekali termasuk yang anak tadi kita klik okey. Pam. Maka semuanya telah terhasil, dah boleh hantarlah kita punya kepada kita punya supervisor. Okey. Ni tak termasuk table kan, tapi semua tu boleh kita lakukan secara automatik. Dia tak lari mana dah. Kita copy and paste pun sama. Contohnya, kita buka Mendeley, kita ambil Barudin. Okey, katalah kita ambil Barudin, contohnya kita ambil satu statement dia, kita nak buat direct quotation. Katalah kita ambil, saya cari mana yang tak panjang sangat. Okey, kita ambil direct quotation sebab ada peratus-peratusan kan. Kita nak ambil kan. So kita pun copy, kita pergi kepada kita punya dari zero draft. Okey, katalah kita nak pergi kat, nampak tu kita senang nak pergi mana? Oh, katalah aku nak pergi kat kajian lepas. Contohlah kan. Kita pergi kat kajian lepas. Kita pun enter, kita pun right click, kita pun paste kan. Okey, sekejap. Kenapa tu? Sebab kita ambil heading 3 Undo balik. Sepatutnya kita ambil normal Okey, kita pun right click, kita pun paste. Okey, apa yang masuk ni dia tak sama seperti yang masuk ni sama seperti yang asal. Yang dalam ni lah. Kalau tidak, dia separuh lah, dia kecil lah, dia tak apa benda lah. Tapi dia akan masuk sebiji seperti yang awak ada kat setup ni. Jadi itu adalah satu penulisan yang profesional. Okey, jadi saya nak buat rumusan Tentu sajalah dalam masa 2 jam yang diberikan kepada saya. Awak boleh lihat bahawa semua ni berlaku secara sistematik, bukan kerana kadang-kadang bila kita buat research bukan kerana kita pandai. Okey, sebab kita dah pegang adult learners. Kita adult. Adult ni kadang-kadang kepandaian tu bukanlah jadi faktor utama. Kenapa? Tak tahu boleh tanya. Tak tahu boleh search internet. Kan, nak main gitar pun boleh tengok internet sekarang. Kan? Jadi lainlah kalau kita belajar benda asas. Ini mana benda yang kita dah tahu tetapi kita tidak mendalaminya, maka kita maybe kita boleh buat. Sebab itulah pada pengalaman saya, orang budak yang kalau dia pandai tapi ulat buku, dia akan panik lah, tak tahu nak buat apa. Tapi budak yang pandai selongkas ini, dia pula cepat siap.
Oh doktor saya jumpa ni doktor lah. Oh doktor ni bagus doktor. Saya nampak dia pula nampak. Kan? Tambah pula kita yang memang dah terlibat dengan bidang yang sama selama ini. Okey ya. So saya pergi balik kepada yang ini tadi ya. Okey ya. Okey. Sudah okey. Saya ulang balik. Jadi ini bermula dengan kita punya model. Kena pastikan tajuk kita dalam media massa. Kita ada pengalaman tentang tajuk tersebut dan kita boleh berbincang dengan orang lain ataupun hadiri event. Dan yang paling penting yang baru saya demo tadi, macam mana kita boleh menggunakan literature. Okey ya. Dan bila kita buat kajian, kita gunakan pendekatan problematization. Sesuatu yang kita kaji, yang ada keperluan, yang ada urgency dan akhir nanti kalau kita dapat faktor, adalah contribution kita kepada. Kalau kita bidang sains pula, maybe kita dapat buat prototype. Okey, dan prototype itu sebagai contribution. Kalau kita bidang social science, kita buat model, buat modul, buat framework, itu juga sebagai contribution untuk mencapai standard, menjadi superiority, salah aja superiority tak apalah kan, dan juga specialty. Okey, dan latar belakang kajian kita, kita kena tahu topik yang kita buat, kenapa topik itu penting, apa isu kita nak buat dan apa fokus dalam isu yang kita sedang cadang untuk kita lakukan. Dan penyataan masalah, pastikan anda tahu situasi yang ideal. Okey, kena ada citation. Citation menyatakan ini situasi dia. Contohnya citation menyatakan dalam masa 10 tahun statistik ini perlu dicapai. Sekarang ni kita telah masih jauh lagi daripada mencapai statistik tersebut, maka sesuatu perlu dilakukan. Jadi apakah situasi yang menyebabkan perkara tersebut berlaku macam tu? Apa implikasinya kalau kita buat bodoh, buat dek je. Buat tak tahu je. Biarlah. Apa implikasi dia? Dan kalau kita tahu itu implikasi dia, maka kena ada satu proposal. Mencadangkan banyak cara nak selesaikan masalah, tapi awak mencadangkan, tentulah cadangan awak tu berkenaan dengan bidang awak. Kalau awak pandai statistik, tentang statistik awak. Kalau awak pandai contohnya membuat interpretasi, gunakan kajian kualitatif. Okey, itu penyataan masalah. Dan ini sumber yang awak kena rujuk, dan saya telah tunjukkan macam mana menggunakan Mendeley, search dan juga menggunakan snowball untuk mencarikan artikel yang interconnected antara satu sama lain supaya pembacaan kita terarah. Bukan kumpul 100 jurnal baca. Itu namanya bengong kan? Kumpul 100 jurnal baca, lepas tu tak faham. Sebab kita tak ada connected. Sebab tu bila kita dengan adik-beradik kan, kita tanya dia, mak kau siapa? Contohlah kita tanya, sorry anak buah kita kan. Anak buah kita ada 18 orang. Mak kau siapa? Tak tahu anak buah benda tu kan. Mak kau siapa? Bolehlah tanya. Kan? Oh, okey. Tapi kalau kita ambil anak orang lain, kan tanya mak kau siapa, kita pun tak kenal. Sebab tu kena interconnected tu penting ya. Dan inilah metodologi daripada research design, population, pastikan ada frame. Jangan main suka hati je. Pernah satu kajian dia buat apa? Dia buat macam mana pelajar yang lulus daripada komputer, di zaman-zaman komputer sains dulu kan, baru muncul. Ada tak mereka tu bekerja dalam bidang komputer? You nak cari mana orang yang bekerja dalam komputer? Sebab komputer ni semua orang bekerja. Dulu tak ambil komputer pun, tapi dia kerja bidang komputer. Dia dulu tak belajar komputer. Dia belajar kemudian ambil sijil, dia buka kedai komputer. Jadi sampel tu sangat terbuka. Pastikan ada frame tertentu Jangan nanti awak ambil sebarang orang. Dan saya perkenalkan juga saya perkenalkan juga zero draft or thesis untuk penulisan. So itu saja, alhamdulillah. Lagi 4 minit, nampaknya saya seorang yang menepati janji. Okey, saya tak ada praktis ya. Tak ada praktis. Lagi 4 minit akan berakhirnya. Saya ucapkan terima kasih ya. Selepas ni kita ada sesi soal jawab. Okey. Nanti kalau nampak saya pakai baju lain, bermakna itu pada waktu lain lah. Okey. Jangan heran pula macam Doraemon kan. Kejap baju ni, ni baju lain pula. Okey. So itu sajalah, mudah-mudahan kita dapat berjumpa lagi. Terima kasih kepada penganjur, tak sempat nak tahu namanya kan masing-masing kan, datang tu buat recording ya, dan kepada abang technician kita yang setia ya menguruskan tempat ini. Saya rasa ini satu yang sangat baik. Kenapa? Kalau katakan di sekolah pun ada macam ini kan. Bayangkan satu cikgu sains nak mengajar satu kelas. Sedangkan kalau buat macam ni, satu cikgu sains boleh ajar satu Malaysia. Betul tak? Satu cikgu sains yang terbaik, yang kita katakan cikgu sains yang kelas superior lah. Dia mengajar hanya untuk mengajar sains satu Malaysia. What's wrong? Nothing wrong.
Kan? Banyak benda yang kita boleh jimatkan. Itu contohnya lah. Saya baru teringat bila tengok situasi macam ni. Hanya mengeluarkan satu ni sebenarnya nak habiskan 2 jam sementara mengeluarkan belanja katakan dalam 20,000, tetapi satu cikgu boleh mengajar satu Malaysia dan itu cikgu yang terbaik kan. Jadi bayangkan kenapa tak boleh kita lakukan begitu. Ni masing-masing buat YouTube, masing-masing buat TikTok kan. Masing-masing buat YouTube. Kenapa? Bila kita buka TikTok yang kita nak belajar tu satu tengok, tetapi TikTok yang lain tu tengok juga. Jadi akhirnya terganggu. So terima kasih, saya mohon maaf di atas kekasaran, keterlanjuran. Biasalah siapa kenal saya kan. Jadi siapa yang nak kenal saya lebih lanjut, banyak tulisan saya dalam Facebook saya. Ini promosi pula kan. Okey, bolehlah follow saya di Facebook saya. Saya tak main sangat Instagram. Instagram ni untuk budak-budak remaja lah yang baru nak mengenai hidup. Saya ni dah lama hidup, jadi saya banyak gunakan Facebook, banyak tulis panjang-panjang kan. Dan saya mohon maaf kalau ada kelebihan tu kita kongsilah bersama. Dan itu saja, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye-bye. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Baiklah hadirin dan hadirat sekalian yang berada di dalam talian, jikalau saya dan pihak urus setia lihat di dalam talian, nampaknya walaupun 2 jam telah berlalu, tetapi angka hit partisipan masih lagi tetap. Ini menunjukkan bahawa yang berusaha doktor penceramah kita memang ada wow factor. Okeylah, baiklah hadirin sekalian. Saya ingin umumkan kepada hadirin dalam talian yang saya lihat komen tadi, ada yang nak bergambar secara beramai-ramai, ada yang bagi tahu wow hebatnya ya. Jadi doktor yang berusaha Dr. Ottoman Talib saya umumkan telah berada dalam talian. Kalau dalam rakaman beliau berbaju hitam, berjaket hitam, berbaju pink, kali ini berbaju biru, berjaket coklat. Segak orangnya sama macam host pada hari ini. Baiklah, saya tidak ingin lengahkan masa. Nampaknya di Lembah Kelang ini awan sudah mendung kelabu ya. Okey, saya teruskan kepada sesi soal jawab buat yang berusaha doktor. Doktor, ada beberapa soalan ya doktor, saya teruskan. Yang pertama, soalan pertama, yang berusaha doktor, teknik data gathering dalam persampalan sangat penting dilakukan dalam mendapatkan satu dapatan kajian. Soalan dia doktor, apakah tips and tricks yang ringkas dan boleh doktor kongsikan dalam melakukan satu persampalan yang efektif? Dipersilakan yang berusaha doktor. Okey, terima kasih kepada saudara pengacara. Persampalan dilakukan kerana kita tidak perlu untuk mengambil semua populasi. Analisis data yang kita lakukan akan kita jadikan sebagai asas untuk membuat generalisasi. Kita generalisekan dapatan kita kepada populasi, namun syaratnya kita mestilah ambil sampel secara random. Okey. Untuk mendapat sampel secara efektif, saya dah sebut rasanya tadi dalam saya punya ucapan bahawa kita kena tentukan dulu kita punya skop. Okey, pertama dinamakan sebagai accessible population. Population yang kita boleh access. Okey. Kalau kita PM tak apalah, kita boleh access semua orang. Tapi kalau kita contohnya guru, kan dah lebih mudah untuk kita akses di kalangan rakan-rakan guru kita ataupun kita boleh akses pelajar. Saya selalu berkatakan bahawa kita lebih mudah mencari sampel yang berada sama ada setara dengan kita ataupun di bawah daripada kita. Okey, lainlah kalau kita Siti Nurhaliza. Kalau kita Siti Nurhaliza, semua angkat tangan nak jadi sampel. Tak payah minta pun semua angkat tangan nak jadi sampel kepada Siti Nurhaliza. Kita bukan Siti Nurhaliza, kita researcher. Jadi logiknya kita akan ambil sampel yang dekat dengan kita terlebih dahulu. Accessible population. Kita tak boleh ambil sampel seluruh negara. Okey, kecuali kita ada grant ratusan ribu, ada tim buat research, tak apa. Kalau kita buat research seorang-seorang, kita pastikan kita punya sampel tu accessible. Okey, accessible tu mana apa? Kita boleh dapat senarai sekurang-kurangnya email dia ke, sekurang-kurang senarai nama ke untuk kita adakan questionnaire. Okey.
Itu kalau kita buat kajian kuantitatif. Kalau kita buat kajian kualitatif tak ada masalah lah kalau kita nak kaji fenomena. Untuk mengkaji fenomena, kita kena cari orang yang boleh menjawab, terlibat, mempunyai pengetahuan yang mendalam tentang fenomena yang kita nak kaji. Yang itu bergantunglah kepada fenomena apa yang kita nak buat. Kalau kita nak cari orang yang terlalu sibuk, orang yang terlalu contohnya menteri umpamanya kan, kita nak buat kajian, nak interview dia, takut kita kecewa lah sebab mereka maybe dalam kelompok yang sangat sibuk. Jadi kita berpada-pada kerana kajian ini terutamanya di peringkat master dan peringkat PhD adalah kajian untuk berikan kita latihan mendapatkan sampel. Jadi nasihat saya, pastikan sampel yang accessible dan juga ada frame-nya. Frame tu apa? Di mana kita boleh mendapat maklumat tentang sampel tersebut. Kalau tidak, kita problem. Okey, kalau kita nak dapatkan sampel umpamanya peniaga pasar malam, kita nak ambil kat mana? Tentu Persatuan Peniaga Pasar Malam. Okey, fine. Tapi kalau kita nak ambil sampel umpamanya pelajar-pelajar yang menganggur, mana pula kita nak ambil pelajar yang menganggur? Tak, kita nak jumpa mak bapak cerita rumah kan. Jadi itu tak accessible. Okey, itu saja nasihat saya. Sampel itu penting, fikirkan terlebih dahulu apakah bentuk sampel yang kita nak buat kajian. Jangan kita gairah dengan isu yang besar yang kita rasa seronok. Lepas tu kita pun nak buat kajian, akhirnya kita akan pening kepala untuk mendapatkan sampel yang berkualiti. Terima kasih. Terima kasih juga yang berbahagia doktor. Nampaknya soalan pertama sudah terjawab. Jadi buat para hadirin yang berada dalam talian, teruslah menghantar soalan ke ruangan chat box kerana peluang datang hanya sekali ya. Selepas ini katanya ada debit note oleh doktor berbayar katanya. Okey, saya teruskan kepada soalan kedua doktor. Soalan kedua ini berkisar tentang literature review. Okey, soalannya berbunyi, apakah literature review itu perlu juga dilakukan untuk teknik kajian dan sebagainya, bukan hanya untuk IV dan DV sahaja? Itu soalannya doktor. Okey, literature review adalah tulang belakang kepada kajian kita. Untuk kita pertamanya mengesahkan kewujudan masalah kita nak kaji. Kita tak boleh fikirkan ini masalah daripada pengalaman kita secara individu. Kita memerlukan dapatan kajian statistik daripada literature yang membuktikan bahawa wujudnya masalah kita nak kaji. Kemudian wujudnya masalah itu memerlukan teori yang melatarinya. Apakah teori yang sesuai dengan masalah yang kita nak kaji, juga kita kena cari dalam literature. Dan maybe kalau kita nak gunakan method umpamanya, apakah metod yang sering digunakan dalam kajian-kajian lepas? Mungkin dalam kajian kita nak buat kombinasi teori dan juga maybe kita nak buat kombinasi method. Okey? Tetapi semua itu telah dilakukan oleh kajian lepas. Kita hanya memilih dan justifikan dengan apa yang telah dilakukan oleh orang lain. Sebab itu namanya literature review. Kita review daripada kajian lepas. Okey, bahagian kita nanti adalah dapatan yang kita perolehi daripada menjawab masalah yang kita nak kaji. Okey, literature review pada saya bukan satu isu besar sekarang ini. Kalau awak menguasai Mendeley, awak menguasai literature review. Kerana apa? Kerana sumber daripada online atas talian, okey, ataupun dalam talian adalah sumber yang overwhelming, terlampau banyak. Sekali keluar 15,000, 10,000, 9,000. Okey, dan kita hanya perlu pandai untuk memilih yang current, yang paling relevan, termasuk juga untuk kita mengupas keperluan IV dengan DV yang diperlukan kalau kita buat kajian kuantitatif. Kalau kita buat kajian kualitatif, kita perlukan teori sebagai asas untuk kita membina protokol interview umpamanya, dan kemudian daripada protokol interview itu akan menghasilkan dapatan. Dapatan itulah yang memberikan IV dengan DV pula. Kita balik ya, kuanti dengan kuali, induktif dengan diduktif. Okey ya. Kalau anda menguasai teknik untuk mencari artikel, saya tak nampak itu satu isu yang besar. Kalau dulu, yes. Kenapa? Kerana kita ada artikel yang kita nak cari tapi tak dapat. Tapi sekarang ni kita telah dapat artikel yang pelbagai
dan perlu disesuaikan dengan keperluan kajian kita saja. Okey, itu mungkin jawapan daripada saya. Terima kasih. Sama-sama doktor. Okey doktor, izinkan saya terus kepada soalan yang ketiga. Since doktor tadi memang ada sebut tentang kuali, ada kuanti dan mixed methods, kali ini soalan memang menjurus kepada itu doktor. Okey, soalannya berbunyi doktor. Penanya bertanya, bolehkah doktor terangkan lebih lanjut bagaimana untuk kita tentukan sama ada nak jalankan secara kuantitatif ke atau kualitatif ke atau kombinasi kuantitatif dan kualitatif. Macam soalan nujum 4 belalang pula ni. Okey, teruskan yang mulia doktor. Okey, kita sebenarnya ada 4 Kita ada purely kuali, ada mixed method, ada multi method. Okey, ada 4 Dan itu bergantung pada nature persoalan kajian yang kita nak jalankan. Okey, kalau kita nak mengkaji faktor-faktor, kita nak mengkaji hubungan, kita nak melihat perbezaan antara kumpulan, maka dia memerlukan data numerical yang akan membawa kita kepada kajian kuantitatif. Kalau kita nak kaji fenomena yang tidak boleh dijawab dengan angka, tetapi dijawab dengan transkrip, dengan artifak, dengan video, dengan audio, okey, dengan dokumen, maka itu adalah kajian kualitatif. Jadi sebelum anda menentukan, sebenarnya tak perlu nak tentukan kuanti atau kuali. Okey, tentukan apakah kajian yang nak dilakukan sesuai dengan bidang masing-masing. Lepas tu tengok nature kajian. Kajian ini adalah untuk memahami, mendalami fenomena. Contohnya katalah ada kumpulan yang tak mahu ambil vaksin. Kita tak tahu kenapa dia tak mahu ambil vaksin. Kan? Kemudian itu satu fenomena. Dan kita pun tak boleh nak dapat hubungan antara orang tak nak ambil vaksin dengan apa, tak boleh. Kita nak memahami fenomena. Bila kita nak memahami fenomena, kita akan maybe interview doktor, okey. Bukan doktor tak nak ambil vaksin, tapi doktor maybe ada pengalaman kenapa orang tak ambil vaksin, dan juga dengan mereka yang tak mahu ambil vaksin tersebut. Okey, nak pula ada pula dia punya kepala dia, persatuan ketua persatuan tanpa vaksin. Kita pegang ketua dia, AJK dia, orang yang boleh memberikan pengetahuan yang paling banyak. Kita namakan sebagai rich informant, pemberi maklumat yang paling tahu dengan fenomena tersebut. Kita buat kajian kualitatif. Tapi kalau kita nak tahu, ada tak hubungan di antara mereka yang ambil vaksin dengan latar belakang pendidikan, okey, dengan gender, ada tak hubungan antara mereka yang tak mahu ambil vaksin dengan syarat kita ada sampling flip. Katalah kita ada persatuan tak mahu ambil vaksin. Ada 5,000 persatuan tu ahli dia. Ada tak hubungan dia dengan jantina, dengan latar belakang. Iaitu kita perlukan data-data numerical. Kalau kita nak buktikan model, okey, di mana model tu kita edarkan kuesioner, daripada situ kita boleh sahkan satu model itu tepat ataupun tidak, maka kita buat kajian kuantitatif. Jadi jangan bimbang. Kenapa jangan bimbang? Yang paling penting sekarang kita cari dulu apakah isu yang kita nak kaji di bawah topik apa, dan kalau isu itu tidak boleh dijawab dengan kuanti, data, okey, di mana kita hanya memerlukan temuduga, pemerhatian. Okey, kita nak mencerap. Contohnya yang buat childhood education. Mana boleh kita interview, mana boleh ada questionnaire, tapi nak tengok perubahan reaction anak-anak kepada sesuatu intervensi yang kita nak beri, maka kita buat kajian kualitatif. Jadi saya kata jangan bimbang tu apa? Kenapa? Kerana kuanti dengan kualiti datang kemudian. Bukan tentukan kuanti, oh aku nak buat kajian kuanti lah sebab aku suka kuanti, aku boleh buat statistik. Tapi isu awak isu kuali, isu awak pasal fenomena, tak kenalah. Walaupun dia ada way around, saya nak buat kuanti lah, baru cari isu tentang kuanti, boleh. Itu jangan bimbang. Yang perlu bimbang sekarang apa dia? Adalah kita punya niat dan nawaitu untuk buat research. Okey? Ada niat, jangan bimbang, teruskan. Terima kasih. Okey, terima kasih doktor. Doktor, sebelum saya masuk ke soalan keempat, saya tertarik dengan ada satu proposal ni doktor. Khas untuk doktor.
daripada bukan pemanggil ya, daripada penanya dari Zoom di talian ya. Beliau adalah Encik Muhammad Akmal Bakri Abu Bakar. Beliau bertanya secara live ni doktor, bolehkah beliau ingin lamar ataupun memohon doktor untuk jadi supervisor beliau doktor? Bagaimana? Anak saya masih ada lagi lah nak lamar dia. Okey. Itu bergantung kepada bidang. Kita tak boleh sebarang lamar. Okey, kalau nak tahu bidang saya pendidikan sains dan juga maybe instructional technology, teknologi dalam pendidikan. Itu antara dua bidang yang saya majoriti pelajar di bawah saya. Tapi ada juga saya menjadi co-supervisor kepada bidang, apa-apa bidang, termasuk medik. Saya ada student medik, saya ada student sukan, saya ada student bahasa. Yang itu saya sebagai co-supervisor. Kerana apa? Kerana mereka ingin saya menyemak statistiknya. Ada yang nak buat kualitatif tapi tak reti kualitatif, maka saya diminta jadi co-supervisor. Jadi co-supervisor ni agak terbuka. Boleh ya? Saya ada student medik ya. Pada medik tak ada kena-mena dengan saya. Okay. Jadi kalau co-supervisor tak ada masalah. Kalau main supervisor dia kena di bidang saya sendiri. Okay, iaitu pendidikan sains dan juga instructional technology. Kalau yang itu ada, kita boleh mengetir kat tepi, tak ada masalah. Terima kasih doktor. Doktor, saya teruskan dengan soalan daripada Sujata Muniandi. Ini adalah rentetan daripada jawapan doktor sebentar tadi. Beliau bertanya, ini berkenaan tentang accessible population doktor. How to determine suitable sample size from the accessible population? What's your response, doktor? Okay, untuk sampel kita ada banyak cara. Kalau awak deal dengan experimental design, okay, kajian eksperimen, kajian kuantitatif, kita perlukan sampel sekitar 30. Kerana apa? Kerana kita akan kontrol dia punya environment dan kita berikan intervention. Maka 30 itu telah memadai. Okey, katalah awak bekerja sebagai pegawai di mana di bawah awak subordinate awak ada 30 orang, katalah di segi tempat A dan juga 30 orang di tempat B dan mereka semua tu boleh dikawal. Okey, supaya tidak diganggu oleh variable yang tidak berkaitan dengan kajian. Okey, itu pendekatan experimental design. Tapi kalau kita buat survey, okey, banyak pendekatan je. Antaranya kita boleh gunakan Cohen. Saya tak tahu tahun berapa ya. Craigie and Morgan. Itu adalah jadual-jadual dia. Asalkan awak ada, okey, kalau awak ada sampling frame, berapakah bilangan populasi, kita guna Craigie and Morgan. Kalau tidak ada, kita boleh calculate gunakan Cohen calculation. Okey, tak ada masalah. Tidak ada lagi wujud orang yang buat kajian, dia tak tahu ambil sampel, tak ada. Yang ada, dia boleh kira tapi dia tak tahu nak ambil kat mana sampel tu sebab tak ada maklumat. Sebab tu sampling frame penting. Katalah dia perlukan contohnya katalah pelajar yang anak mereka belajar ke luar negara. Ada seseorang ingin buat satu kajian, apakah yang menyebabkan kita hantar anak kita belajar di luar negara. Kita tak ada maklumat tentang itu. Jadi kalaupun kajian kita cantik, kalau kita tidak ada sampling frame, kita tak boleh buat. Okey? Ataupun kita boleh tahu daripada Wisma Putra ke, daripada immigration ke, daripada pihak custom ke, tetapi boleh ke mereka dedahkan maklumat itu? Yang itu satu hal juga. Jadi itu tugas supervisor yang ada pengalaman untuk membimbing awak. Jangan bimbang ya. Nak tanya saya pun tak apa. Doktor, saya punya sampel macam ni, macam mana saya dapat? Sesuai tak saya punya sampling frame macam ini? Sesuai ataupun tidak? Jadi kita boleh tengoklah. Kalau sesuai kita boleh jalankan. Tak ada masalah ya. Jangan bimbang ataupun jangan buat melulu saja. Walau bagaimanapun, kalau kita telah buat pembacaan awal, sekurang-kurangnya beberapa artikel yang kita katakan current,
Tengok bahagian sampling frame. Sama juga tadi kita pergi kepada Mendeley, type saja perkataan sampling and population. Keluarlah apa sahaja populasi dan sampling frame yang mereka gunakan berdasarkan topik yang kita nak lakukan kajian. Tidak ada masalah. Okey, terima kasih. Kasih diterima doktor. Okey, doktor, saya sambung kepada soalan di FB Live ya doktor. Okey, kali ini soalan tentang research scope atau scope sesuatu penyelidikan. Soalannya daripada Nur Haslina Nahar yang berbunyi, doktor, bolehkah kita membuat research tentang keperluan mewujudkan kepakaran ilmu yang baharu, misalnya untuk wujudkan mathematician, statistician, untuk keperluan pada masa akan datang. Bolehkah kita buat research berkenaan itu? Okey, ini samalah juga maybe kita katakan ada keperluan untuk let's say big data science kan, untuk yang belum wujud lagi. Boleh tak kita? Okey, kita ada satu yang namakan sebagai projection. Okey, kajian-kajian tentang projection. Tetapi data-data yang berkaitan dengan projection ni adalah data yang besar dan banyak. Okey, sebagai contohnya kita nak tengok trend. Okey, kita perlu data mereka yang mengambil matematik, mereka yang mengambil statistik. Okey, kecenderungan mereka. Okey, ada tak mereka, contohlah kita ambil mereka yang sekarang ni katakan di peringkat matrikulasi. Yang mengambil matematik, ada tak mereka ni nanti akan mengambil statistik? Kita nak buat projection macam itu. Itu antara yang kita boleh lakukan. Tetapi data tu mesti ada. Kalau kita nak memikirkan wujudnya mathematician, statistician, benda yang tidak ada, saya rasa itu sesuatu yang kita katakan sebagai, kita bimbang dia sesuatu yang belum realistik lagi. Pertama, awak maybe sukar untuk mendapatkan rujukan. Itu maybe yang pertama. Okey, kalau orang bercakap pasal VUCA kan, VUCA World, itu telah banyak pun, tetapi dia masih dalam bentuk opinion, bukannya satu kajian empirical. Okey, hanya banyak opinion saja. Sebab VUCA ni sesuatu benda yang kita tak boleh nak kaji, satu yang kompleks yang kita tak tahu. Dunia ni memang kompleks pun sejak dulu, volatile, memang volatile. Jadi dia tidak satu kajian yang kita katakan boleh kita rujukkan sebagai asas. Okey, dia lebih banyak dalam bentuk review. Dan tambah pula kalau kajian begini, kalau boleh tak kita buat, saya menyarankan tak perlulah fikirkan kajian kepada satu bidang yang belum wujud. Okey, sedangkan bidang yang dah wujud, contohnya pun kita pun tak boleh nak jawab kenapa pelajar tak minat sains, kenapa pelajar tak minat matematik, kenapa kita masih kekurangan dalam bidang ini. Itu dah ada bertahun-tahun pun kita masih susah nak buat projection. Apatah lagi bidang mathematician, statistician untuk keperluan yang akan datang. Okey, saya fikirkan maybe ada sesuatu yang awak boleh boleh buat kajian asas-asas. Okey, kenapa pelajar umpamanya tidak minat kepada matematik, tidak minat kepada statistik. Sekiranya mereka tidak minat kepada matematik, kita tidak minat kepada statistik, maka itu akan membawa kepada persoalan sukar untuk mewujudkan mathematician, statistician. Jadi kajian-kajian bentuk futuristik ni maybe kita KIV dahululah. Awak boleh buat kajian setelah sekiranya awak seorang expert. Untuk buat kajian mendapat ijazah sarjana, ijazah kedoktoran, kita nak satu kajian yang solid. Okey, itu saya punya nasihat lah. Tetapi kalau awak memang seorang doktor, okey, yang telah pun bekerja dapat PhD hanya untuk membuat kajian, maybe dengan kolaborasi pendapat pakar seluruh dunia, yang itu saya tak nampak masalah dia. Okey, terima kasih. Terima kasih atas nasihat doktor. Saya mengulang peribahasa yang doktor gunakan sesuai dengan jawapan dan nasihat doktor. Baik kita fokus kepada yang sedia ada, kerana takut-takut yang dikejar tak dapat, yang dikendong berciciran. Baiklah, soalan kini daripada Encik Murali, ya, dari Intan ini sendiri, ya.
Doktor, soalannya berbunyi, sejauh manakah seseorang calon PhD boleh membenarkan topik kajiannya diubah suai oleh supervisor mengikut kepakaran atau kehendak beliau? Sejauh manakah, Doktor? Okey, itu soalan yang sangat subjektif lah. Kadang-kadang pelajar dia tidak ada pengalaman, walaupun dia telah bekerja banyak tahun, tapi membuat research itu satu perkara yang berbeza. Maybe dia tidak ada pengalaman buat research ataupun buat master dah 5, 6, 7 tahun lepas, dah tak ingat dah. Jadi mungkin hasad dia itu menjalankan kajian yang dapat dilihat oleh supervisor sebagai sesuatu yang banyak obstacle, sesuatu yang akan mendapat banyak halangan. Jadi supervisor maybe membetulkan tajuk, okay, maybe mencadangkan variable yang lebih sesuai. Saya rasa itu tidak timbul isu lah, tak ada masalah. Ada supervisor yang memang menerima tajuk kajian awak dan dia anggap sebagai satu yang sesuai, maka boleh teruskan. Kalau tanya sejauh mana, itu kena pertimbangkan case by case. Okey, ada supervisor yang betul-betul ingin mengubah kerana dia melihat ada banyak masalah dalam tajuk yang awak beri, tetapi dia masih dalam konteks tajuk yang awak gemari. Ada juga yang mengubah kerana dia rasa lebih selesa untuk supervise tajuk yang ini berbanding tajuk yang awak cadangkan. Jadi itulah ketikanya awak betul-betul berbincang dengan supervisor, rationalizekan setiap perubahan. Okey, terutamanya pada semester pertama, clear cut. Okey, hatta sekiranya awak berminat tentang aspek A, tapi supervisor tak selesa nak buat aspek B, awak memang selesa dengan aspek A dan awak dapati dia berkaitan kerja awak, maka sebenarnya awak boleh minta untuk bertukar supervisor dengan cara yang baiklah. Tapi ramai yang takut. Saya pun tak faham kenapa mereka takut. Saya tak ada masalah ya. Ada 2 supervisor saya selepas setahun bersama saya. Lepas tu akhirnya saya dapati mereka sesuai untuk orang lain. Kita tak ada masalah. Okey. Tapi jangan pula you minta nasihat dengan dia, lepas tu pergi pula minta nasihat dengan orang lain, akhirnya you kat tengah-tengah pening kepala. Yang ini kata macam ni, dia kata macam ni. Tidak, kalau nak pergi ke sana, pergi ke sana. Okey, tetapi mestilah di peringkat awal. Sebab itulah pada semester pertama ada yang goyang kaki kerana menghabiskan coursework yang wajib. Kalau di UPM contohnya awak wajib habiskan 6 kredit. Ambil satu research method, ambil satu kuanti atau satu kuali. Okey, jadi awak nak relax satu semester. Semester kedua barulah mula nak bincang dengan supervisor. Lepas tu dah hujung semester kedua ada isu pula dengan supervisor. Dah timbul masalah. Awak nak buat A, dia nak buat B. Dah timbul masalah kan? Lebih baik awal-awal lagi. Sebab tu UPM bagus. UPM melantik penasihat dahulu pada semester pertama sebelum dia menamakan supervisor nak kekal ataupun nak ubah. Okey, kalaupun awak ditetapkan supervisor, seawal mungkin, kalau boleh minggu pertama tu dah jumpa, dah bincang, supaya nampak kecenderungan dia. Ada supervisor yang dia langsung tak tahu kualitatif. Sepanjang kajian dia memang seronok dengan angka. Awak pula tak suka dengan angka, nak buat kualitatif. Macam mana dia nak bimbing awak buat kualitatif, sedangkan 80 artikel dia, 79 artikel dia kuantitatif. Macam mana dia nak bimbing awak kan? Jadi itu juga satu isu yang awak kena selesaikan di peringkat awal. Okey, terima kasih. Baik Doktor, saya mohon izin teruskan ke soalan seterusnya daripada Nurul Akmal Muhammad Amin. Beliau ni menginginkan untuk hasilkan satu literature review yang mantap dan komprehensif katanya. Soalannya Doktor, untuk hasilkan literature review sedemikian, secara kasarnya Doktor, berapakah bilangan jurnal yang perlu dibaca? Okey, saya hanya berdasarkan pengalaman ya. Kalau awak pure science, 150 dah memadai. PhD ya. Kalau awak social science dan yang seangkatan dengannya termasuk humanity, termasuk juga agama lah,
300 adalah memadai. Dan 70% mestilah primer resources, mestilah artikel. 30% tu bolehlah yang lain, buku, chapter of book ataupun sumber-sumber online. Okey, bolehlah. Kecuali kalau awak di bidang kewartawanan. Okey, di bidang kewartawanan dia akan banyak merujuk pada surat khabar, terutama dia bila dia nak tengok apakah trend kepada suatu isu yang dikupas, framework yang digunakan oleh wartawan, jurnalis kewartawanan. Jadi dia akan banyak merujuk kepada keratan akhbar, keratan majalah. Yang itu kita letak tepilah. Tapi in general, itu pun perlukan juga rujukan dalam 300 juga. Tetapi maybe dia boleh sampai kepada 50% tu rujukan daripada sumber-sumber sekunder seperti surat khabar yang menjadi sumber primer mereka dalam bidang kewartawanan. Tetapi sumber sekunder dalam bidang yang lain. Jadi 300 pada hemat saya telah pun memadai. Okey. Dan sekiranya kurang sedikit pun tak apa, asalkan jurnal awak tu jurnal yang berkualiti. Jangan sebarang ambil. Sekarang pun kita dah boleh semak sama ada jurnal itu jurnal yang terindeks atau jurnal yang dia terindeks atau disebut sebagai Citation Index Journal, Scopus, Web of Science. Itu jurnal yang awak boleh pilih, jurnal yang kita katakan baik, ataupun sebarang jurnal saja awak nak ambil. Okey, ada kalanya kita tengok nama pun tahu dah. Ni siapa nama ni? Awak bincangkan satu isu yang besar. Tapi nama kita lihat tu, nama tu kita pun tak perasan. Nama siapa awak ambil. Kita tengok kat bawah tu, kita pun tak berapa nak perasan jurnal yang awak rujuk. Tambah plus supervisor yang memang bidang dia tahu kan. Contoh saya kan, saya bidang science education. Setakat 20 jurnal-jurnal yang biasa dalam science education saya tahu. Tiba-tiba saya tengok jurnal awak lain macam kan. Dan mungkin jurnal-jurnal tu jurnal-jurnal yang baru muncul atau jurnal-jurnal yang yang tidak dirujuk secara agresif oleh mereka-mereka dalam bidang itu, ataupun tajuknya lebih kurang sama dengan tajuk awak tetapi keluar dalam jurnal yang bukan khusus kepada fokus pendidikan sains. Jadi bukan saja bilangannya dalam 300 Kalau 300 tu saya percaya dah populasi enough lah, tetapi kualiti juga. Kita cuba tingkatkan kualiti dia seboleh yang mungkin. Apatah lagi apabila kita ada pilihan. Maksud saya, kita ada 15 jurnal yang kita jumpa, kan? Katakan dalam tu ada 10 yang bagus, kita fokus pada 10, maybe yang selebih tu kita maybe bolehlah jadikan sebagai sumber yang kedua, ketiga setelah kita letakkan yang pertama. Okey ya? Terima kasih doktor. Doktor, kini tinggal lagi 2 lagi soalan. Soalan kedua terakhir daripada Juliana Razid ini berkenaan problem statement ataupun pernyataan masalah. Doktor, soalannya berbunyi begini. Bagaimana kalau tiada statistik yang jelas untuk menyokong pernyataan masalah itu, bagaimana untuk kita jadikan atau cara lain untuk kita jadikan pernyataan masalah itu kukuh, doktor? Kadang-kadang kita ada keperluan. Kalau expert bercakap, katalah almarhum Profesor Diraja Engku Aziz cakap, siapa nak persoalkan dia kan? Sebab dia memang pakar dalam bidang tu. Jadi bila dikata ada masalah lah. Okay? Sebab dia orang yang mendalami bidang itu. Tapi awak ini, kita katakan novice, baru masuk ke dunia research. Awak kata itu ada masalah. Kan? Kalau supervisor kata itu juga masalah, tentulah dia mesti ada rujukan. Mesti telah pun dia bincang dan dikupas dalam penerbitan. Tapi kalau awak kata itu ada masalah, sedangkan supervisor pun tengok atas bawah, dia kata betul ke ada masalah ni? Ada bukti tak? Bukti tak ada. Tapi saya rasa tak boleh. Jangan ikut rasa, jangan cuba nak menyelesaikan masalah daripada perspektif awak. Okey, sebab nanti dia akan efek kepada literature review dan juga efek kepada contribution dan efek kepada significant novelty. Awak rasa itu adalah satu masalah dan tidak ada apa-apa rujukan pun.
statistik tidak semestinya, tetapi itu yang terbaik. Okey? Kadang-kadang kita kata macam inilah, selagi kita ada peluang untuk mendapatkan sumber yang kokoh, kenapa kita nak berumah di tepi pantai? Okey? Kita ada bidang kita tu bukannya satu isu je. Apa bidang awak? Yang bertanya kan? Bidang awak tu seluas lautan biru. Semua ada isu kat situ. Kenapa ambil isu yang yang berubah di tepi laut? Nanti sekali air bah, sekali pantai berubah. Tengok-tengok rumah awak dah jadi pulau. Kan? Maksud saya adalah kita buat dulu preview, mencari dulu. Okey, contohnya kalau dalam penyelidikan kita ada tim dengan PIZA, ada banyak isu dalam tu yang dilaporkan dalam laporan. Laporan juga satu bentuk yang paling sesuai untuk kita mengutip statistik. Kerana laporan adalah sesuatu yang menggambarkan isu yang muncul. Ataupun isu tak muncul, kita jadikan isu berdasarkan statistik itu. Okey, kalau tak ada statistik, sekurang-kurangnya ada pernyataan daripada scholar. Okey, lagi banyak scholar yang bercakap, lagi baik. Okey, dan maybe dia bercakap kepada satu isu, tetapi isu itu secara umum cuma kita melihat daripada perspektif. Contohnya lah, pelajar dikatakan tidak minat sains dan matematik, bidang saya. Adakah kerana kurikulum? Adakah kerana instructional technology? Adakah kerana buku teks? Adakah kerana pengajaran dan pembelajaran? Adakah kerana motivasi? Banyak isu je. Isu yang boleh kita kupas. Kita ambil yang mana satu kan? Kan adakah kerana apa lagi? Adakah kerana pentaksiran yang dilakukan itu tidak cukup baik? Personality guru, okey, kompetensi guru, ekosistem pengurusan sains dan matematik di sekolah. So ada banyak isu yang kita boleh sentuh. Carilah mana-mana isu yang ada sandaran statistik. Sebab kita nak buat research tahu, itulah hidup dan mati kita sebagai seorang pelajar PhD. Itu dulu, jangan gairah sangat nak buat tu nak buat ni. Kenapa? Contoh macam ni lah. Awak gairah nak buat sesuatu yang maybe sumber rujukannya agak terhad, akhirnya awak akan susah kemudian hari. Awak ambil satu bidang yang awak taklah berapa minat sangat, tapi agak mudah untuk awak mendalaminya dengan sumber-sumber yang ada. Kalau diberi dua pilihan tu, ambillah yang maybe awak tak berapa minat. Tetapi bila sumber tu senang diperolehi untuk menyokong kajian awak, maka senang awak nak jatuh cinta. Yang ini oleh kerana awak cinta di peringkat awal, tapi susah nak dapat sumber, saya bimbang awak benci kemudian. Oh susahnya, oh payahnya, orang lain dah present proposal, awak masih dongdang-dundang. Supervisor pula kata A lah, kejap kata B lah, kejap kata A lah, kejap kata B, lama awak fed up. Jadi bercinta itu tak semestinya pada pandang pertama. Kadang-kadang kerana kesesuaian dan keselesaan. Terima kasih. Terima kasih Doktor. Saya teruskan dengan soalan yang terakhir. Last but not least Doktor, daripada FB Live Intan. Penama soalan itu, penanya soalan adalah Wong Yi. Ini berkenaan tentang kajian Doktor. Yang berusaha Doktor, kalau kita buat suatu kajian atau kajian baharu yang tidak disandarkan pada teori, bukankah lagi besar sumbangan dia? Sebab tak ada literature lepas yang menyokong kajian itu. Komen Doktor. Ilmu adalah, okey, awak kena ingat awak buat kajian yang dinamakan academic research. Hasil kajian awak adalah dianugerahkan dengan ijazah sarjana atau master. Di mana? Di universiti. Kenapa? Kerana itu academic research. Kalau awak buat kajian dengan proton, cerita lain. Awak buat kajian dengan Mardi, cerita lain. Awak buat kajian di bawah MOSTI, cerita lain. Tapi awak buat kajian di bawah Institut Pengajian Tinggi untuk diijazahkan, maka itu adalah academic research. Academic research mesti berdasar kepada satu sumber ilmu yang perlu dikembangkan. Dia mesti ada ilmunya yang dikembangkan.
supaya awak menguasai ilmu itu. Tapi persoalannya daripada ilmu yang telah dikaji itu, awak kena extend, awak kena expand, awak kena integrate, okay, supaya dia memberikan suatu perspektif baru kepada isu-isu semasa at the frontier of knowledge. Itu sifatnya. Kalau awak betul-betul nak buat kajian yang disebutkan tadi, get your PhD first and become somebody. Okay? Macam saya cakap apa pun orang terima je kan. Oh, Dr. Oti kata macam ni lah, Dr. Oti kata macam ni lah kan. Cuba kita buat masa PhD. Kena jentik je kan cakap macam tu kan. Jadi kajian literature, kajian di peringkat degree, master atau PhD mesti memerlukan sandaran literature. Okey, sebab apa? Dia nak menjaga awak awak mengkaji sesuatu yang ada asasnya. Banyak sebenarnya yang boleh kita buat benda-benda baru pun. Okey, kalau awak mendapat supervisor yang baik dan tajuk yang baik, banyak isu-isu semasa. Dan juga kadang-kadang bergantung juga kepada kelebihan bidang awak sendiri. Saya boleh beritahu ada bidang yang agak jumut. Apa jumut tu? Bidang tu dia tak berkembang sebaik bidang lain. Contohnya bidang IT. Bidang IT dia berkembang dengan agak baik. Okey, bidang sains. Sekarang ni vaksin tak apa benda tu kan. Dia berkembang dengan agak pesat. Tetapi bidang-bidang macam education quite good jugalah. Ada banyak juga dynamic berlaku dalamnya. Tapi ada bidang-bidang yang taklah berapa sangat. Okey. Contohnya bidang bahasa, okay, bidang budaya, yang maybe tak banyak isu yang awak kata nak cari teori baru itu. So, nasihat saya sekali lagi, okay, memang saya dulu pun ada hasad begitulah, malu orang muda kan. Oh, kita nak buat, nak ubah dunia kan. Tetapi ada step yang kita perlu lalui. Dan step yang pertama itu adalah kita membiasakan apa yang telah ada dalam bidang yang ditinggalkan oleh researcher yang sekarang ni timbul isu untuk kita kaji, ada urgency, ada signifikan. Yang itu yang kita pilih kerana apa? Kerana nanti at the end of the day yang akan ditanya what is the contribution of the body of knowledge daripada kajian awak sebagai pengesahan kepada awak telah menyumbangkan sesuatu. Dalam bentuk knowledge, kalaupun awak buat prototype, bukan prototype tu orang kisah pun. Orang kisah the process of developing the prototype. Awak dapat satu instrumen, kan, apa-apa instrumen pun, orang pun kisah awak punya instrumen tu. Kadang-kadang orang tak pakai pun instrumen awak. Tetapi the process of gaining the knowledge of developing the instrument that will give you some credit or become an intellectual or scholar. Okay, itu saja yang sempat. Ni satu lagi ni, pasal sample size untuk pilot. Saya nampak kat sini. 30 telah memadai. Berdasarkan, kenapa 30 pula? Apa asalnya? Awak kena baca Central Limit Theorem. CLT. Okey, kalau awak baca Central Limit Theorem, bentuk kenormalan di mana 30 more or less. More is better. Tak payah sampai 100. Janganlah sampai buat 3-4 orang. 30 ke 35 ke 36 ke is good enough for you to get the reliability of your Chromebook Alpha. Itu berdasarkan Central Limit Theorem. Okey, dan sekejap lagi satu lagi, banyak juga isu-isu yang saya dah sentuh. Saya kupas banyak kali ya dalam saya punya Facebook nak promosi ya. Jadi bolehlah follow saya punya Facebook. Cuma janganlah marah-marah kan, sebab banyak isu saya timbul dalam tu. Kadang-kadang ada cikgu marah dengan saya kan, apalah tu. Memang saya nak buka pemikiran awak. Jadi pergi kepada Facebook saya, type nama Osman Talib ya. Saya tak ada guna nickname whatever. Dan awak pergi kepada Facebook saya dan banyak template dalam tu yang saya dah tinggalkan. Carilah, type template, keluarlah template zero draft, template artikel, template SLR, okay, template literature review, semua template ada dalam tu. Okay, jadi itu saja. Terima kasih kepada pengacara dan Intan. Balik kepada
Saudara, okey. Terima kasih Gambar. Yang Berusaha Doktor. Dengan berakhirnya jawapan bingkisan nasihat sebentar tadi, nampaknya berakhirlah sesi ceramah 2 jam bonus Q&A daripada Yang Berusaha Dr. Othman Talib dari Universiti Putra Malaysia. Saya sedar ada beberapa soalan berbaki di dalam talian. Jadi sebagaimana yang doktor ungkap sebentar tadi, alihkan soalan berkenaan di ruangan Facebook doktor, naikkan friends dan rating di situ. Baiklah hadirin dan hadirat sekalian, masa betul-betul telah mencemburui kita. Nampaknya hari kedua Kolokium Penyelidikan 2021 kini sampai ke penghujungnya. Mewakili pihak urus setia, saya ingin mengucapkan infinity terima kasih kepada Dr. Othman bin Talib dari UPM dan semua yang membantu menjayakan Kolokium Penyelidikan 2021 pada tahun ini, termasuklah ahli-ahli urus setia yang sungguh setia, para moderator, para pembentang dan yang mendukung kami Kolokium Penyelidikan 2021, para penonton sekalian di dalam talian. Terima kasih sekali lagi diucapkan. Juga saya ingin memohon maaf atas segala kelemahan, kekhilafan, kekurangan, kesalahan semasa menganjurkan Kolokium Penyelidikan Intan tahun ini. InsyaAllah, andai rindu kami, kita jumpa pada Kolokium Penyelidikan 2022 pada siri akan datang. Baiklah hadirin, pengumuman terakhir dapat saya ungkapkan, rakaman Kolokium Penyelidikan ini bolehlah ditonton di FB rasmi Intan, Institut Tadbiran Awam Bukit Kiara, dan kemudiannya di saluran YouTube KP 2021. Saya tinggalkan anda dengan gurindam tetapi saya bentukkan dengan serangkap pantun. Tuai padi antara masak, esok jangan layu-layuan. Intai kami urus setia Kolokium Penyelidikan antara nampak, esok jangan rindu-rinduan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersurai.